saya menjemput Ustaz Salman Ali untuk membentangkan selama 45 minit. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Uh, yang dimuliakan, Tuan Pengerusi, sahabat saya Dr. Yusof, uh, sahabat panel, Ustaz Nodros, uh, Tuan Rektor, pihak penganjur, tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah SWT sekalian. Hari ini, kita membincangkan tajuk bagi merungkai percanggahan berkaitan hadisul jariah. Maka saya ingat tanpa melenggahkan masa saya terus masuk untuk membincangkan hadis ini. Boleh tolong projek slide saya? Baik. Uh, pertama sekali apabila kita menghuraikan hadis jariah, saya sama seperti apa yang disebutkan oleh Dr. Yusuf tadi, ceritanya bermula apabila seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam membawakan hambanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada dengan sebab-sebab yang berbeza. Lalu dia bertanya kepada Nabi, "Afau'tiqaha? Apakah aku perlu memerdekakannya ataupun intara Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam merasakan dia mukminah Sahabat ini meminta minta Nabi sallallahu alaihi wasallam menguji hamba ini sebelum memerdekakannya. Baik, pertama sekali di sudut kebarangkalian, apabila seorang sahabat membawa hamba kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua mungkin boleh jadi soalan Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh jadi soalan Nabi atas hadin Allah ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Adakah kamu bersaksi bahawa Allah adalah Tuhan kamu, tidak ada Tuhan melainkan Allah adalah Muhammad dan Muhammad Rasulullah. Adakah aman rabbuk, siapakah Tuhan kamu dan sebagainya. Semua mungkin. Dan saya nak tekankan di sini, salah satu kemungkinan yang tidak boleh ditolak tentang soalan Nabi SAW adalah soalan Aina Allah. Di mana Allah? Kenapa? Kerana yang pertama sekali, kita kena faham. Mereka hidup dalam satu masyarakat yang Perkataan Allah, kalimah Allah bukan hak milik eksklusif orang Islam. Semua orang guna pada ketika itu. Mushrik, Kristian, uh, Yahudi, semua orang guna kalimah Allah. Dan sebelum itu, masyarakat lama hidup dalam suasana politism menyembah banyak Tuhan yang mana Tuhan utama adalah Allah. The ultimate God adalah Allah Subhanahu SWT dan ada Tuhan-Tuhan lain. Lalu datang agama monotheism yang di-reintroduce oleh Nabi SAW menyembah sekadar Allah Subhanahu SWT di tengah-tengah masyarakat itu. Jadi untuk menguji seorang hamba yang tahap pengetahuannya sangat terbatas, pengetahuannya lemah, maka boleh sahaja Nabi SAW bertanya kepadanya, Aina Allah, Seolah-olah kalau kita letakkan dalam konteks sebagaimana penyembah berhala pada hari ini, cuma bezanya di zaman itu semua mereka menggunakan nama Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan yang paling besar, yang paling berkuasa. Jadi apabila Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepada hamba ini, Aynallah, signifikannya di mana Tuhan kamu, kedudukan Tuhan kamu, kebesaran Tuhan kamu dan apa sahaja maksud lain, apabila hamba ini menjawab, fisma. Artinya, signifikannya di sini perempuan ini menafikan Tuhan-Tuhan yang di luar ini mempunyai kuasa, yang di bawah ini mempunyai kuasa. Tidak. Tuhan aku adalah yang di langit. Maka dengan itu kata Nabi SAW, مَعَتِقْهَا فَإِنَّهَا مُؤْمِنًا Merdekakan dia kerana dia mu'minah. Dan itu yang pertama yang saya nak tekankan. Yang kedua, perkataan Aynallah ini, saya nak tekankan, nanti saya akan sebut tentang lafaz-lafaz lain telah digunakan dan disahihkan oleh ramai para ulama mereka mensahihkan perkataan ini kalau ada kesempatan saya boleh tunjukkan satu persatu Imam Ahmad, Al-Sijazi, Ibn Abdul Bar, Abu Bakar Al-Bayhaqi, Al-Baghawi, Ibn Rush Al-Hafid Ibn Rush Al-Hafid, Ahli Falsafah, dia juga telah mensahihkan perkataan Aynallah Ibn Qudamah Al-Maqdisi, Ibn Muzaffar, Syihabuddin Ibn Abdul Hadi, Al-Zahabi, Al-Zarkashi dan sebagainya ramai mereka mensahihkan hadis ini dengan lafaz Aynallah secara langsung. Dan kalau saya boleh kongsikan perkataan sebahagian daripada ulama, antaranya yang disebutkan oleh Al-Imam Nawawi rahimahullah. Apabila beliau mentafsirkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada hamba ini Aynallah Imam Muslim Imam Nawawi An-Nawawi menyebutkan maka dalam bab ini para pemikir dan para ulama ada dua mazhab iaitu mazhab salaf dan juga mazhab uh, sebahagian besar ahli kalam regardless of tafsiran tetapi Al-Imam Nawawi rahimahullah telah menerima bahawa hadis ini ditanya dengan lafaz Aynallah. Demikian juga Al-Qadhi'iyat sebelum daripada Imam al Nawawi yang telah mencarahkan sahih Muslim menyebutkan perkara yang sama. Lafaz Aynallah ini tidak ditolak. Tapi ulama ada dua tafsiran tentang lafaz ini. Sama menerimanya ada tafwid kerana beliau itu dalam mazhab beliau ataupun mereka melakukan takwil. Ini disebutkan oleh Al-Qadhi'iyat. Dan demikian juga Al-Qurtubi. Al-Qurtubi dalam teks yang saya bawakan di sini boleh menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam berpada dengan soalan ainallah. Saya tak bawa ulama salafi di sini yang berpegang dengan akidah salaf, saya tak bawa pandangan mereka. Saya bawa pandangan ulama yang merupakan ahli kalam yang mengikut sebahagian besar mereka mazhab Asy'ariyah. Beliau juga mengatakan ini diterima. Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah juga menyebutkan perkara yang sama. Untuk mengelakkan perempuan ini masuk ke dalam syubhatut syubhat ta'til, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menanyakan kepadanya ainallah. Maka apabila dia menjawab Allah di langit Nabi sallallahu alaihi Nabi wasallam mengiktiraf dia beriman merdekakan dia. Demikian juga Imam Al Baihaqi rahimahullah walaupun beliau menyebutkan bahawa lafaz Imam Muslim ada mukhalafah, ada khilaf, ada yang perbezaan beberapa lafaz. Beliau menyebutkan bahawa hadis yang diriwayatkan daripada Yahya bin Abi Katsir, daripada Hilal bin Abi Maimunah, daripada Muawiyah bin Al Hakam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu dengan lafaz Ainallah adalah hadis yang sahih. Seterusnya Apabila kita memperbincangkan apa yang berlaku situasi sebenar tentang hadis jariah ini. Ada satu konsep yang para ulama hadis bahaskan iaitu perbezaan di antara ta'addudil hadis ataupun hawadis dan ta'addudir riwayat. Bagaimana kita nak menilai sama ada hadis itu peristiwa itu berlaku lebih daripada sekali ataupun peristiwa yang sama tetapi para ulama menyampaikannya ataupun menceritakan tentangnya dengan lafaz-lafaz yang berbeza. Ada disiplin ulama hadis, disiplin khas, ada buku yang ditulis tentang ini. Bagaimana membezakan di antara peristiwa yang berlaku lebih daripada sekali ataupun peristiwa yang sama yang diriwayatkan dengan lafaz yang berbeza-beza. Saya merujuk kepada apa yang disebutkan oleh Ustaz uh, Nodros. Beliau sebut, tidak mungkin semua ini kejadian yang berbeza. Kalau setiap kali lafaz berbeza, semua kejadian berbeza, berapa puluh kali kejadian sebenarnya ataupun berapa belas kali, dia tidak semudah itu. Dia bukan ada lafaz berbeza sahaja dianggap peristiwa yang berbeza. Tidak. Di sisi ulama hadis, ada disiplin khas bagi membezakan di antara khabar ini peristiwa ini berlaku sekali ataupun tidak antaranya ada yang ditulis oleh Ibn Hajar dalam Fathul Bari sebahagian daripada kaedah ini ada tesis PhD yang ditulis oleh Dr Hamzah Al Wasim tentang ta'addudil Hadis fi riwayat hadis nabawiyah bagaimana merungkai uh, situasi-situasi uh, yang pelbagai demikian juga guru saya Dr. Suyuti menulis tentang ta'adudil hawadis ta'adudil hadisah ataupun ta'adudil riwayat bagaimana merungkaikan hadis ini berlaku sekali ke ataupun banyak kali ringkasnya ada beberapa indikasi Ataupun indikator bagi menunjukkan peristiwa ini berlaku lebih daripada sekali Yang pertama, kalau konteksnya berbeza Siak Konteksnya berbeza Sebab kepada peristiwa itu berlaku berbeza Dua peristiwa yang tak sama sama sekali Lain kisahnya Lalu Nabi SAW mengucapkan perkataan yang sama dalam kedua-dua situasi Ini menunjukkan bahawa dua konteks berbeza, dua kisah berbeza Antaranya tempat yang berbeza kalau perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam diucapkan di tempat dua tempat yang berbeza menunjukkan ini adalah dua hadis yang berbeza masa yang berbeza ataupun dua orang yang berbeza claim kisah itu milik mereka kata seorang sahabat kisah ini berlaku kepada aku seorang sahabat lagi kata kisah ini berlaku kepada aku kedua-duanya makbul maka di sini kita katakan dia berlaku lebih daripada sekali tetapi kalau tidak cukup syarat Walaupun ada perbezaan di dalam lafaz para ulama mengatakan dia berlaku hanya sekali sahaja. Ini adalah disiplin. Apabila kita balik kepada hadis sejarah, ada banyak indikator yang menunjukkan bahawa peristiwa ini berlaku lebih daripada sekali. Dalam hadis Muawiyah bin Al-Hakam As-Sulami radhiyallahu anhu, beliau mengatakan sebab kisah ini berlaku aku tampak hamba aku, aku bawa hamba aku jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku tak. Kemudian Nabi test hamba aku dan dengan test ain Allah man ana di mana Allah siapa aku hamba itu menjawab Allah di langit engkau adalah Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam pun perintahkan untuk merdekakan hamba itu itu Muawiyah bin Al-Hakam. Yang kedua Syariq bin Suwai Al-Thakafi. Kata Syariq bin Suwai Al-Thakafi dalam riwayatnya, Ibu aku perlu menunaskan seorang hamba. Dia ada hamba yang dia perlu lunaskan. Lalu aku bawa hamba itu pergi kepada Nabi SAW. Nabi tes, maka dengan itu Nabi SAW perintahkan aku untuk merdekakan hamba ini. Yang kedua, Ibu aku ada seorang hamba yang perlu dia lunaskan. Yang ketiga, hadis riwayat Abu Hurairah dan sebagainya, ada seorang lelaki ansar datang, dia kata, Aku sendiri ada keperluan untuk memerdekakan hamba. Jadi ini indikasi yang pertama. Peristiwa ini berlaku lebih daripada sekali. Tiga sebab berbeza. Syarif bin Suaid kata, ibu aku mesti menunaskan hamba. Ada kewajipan yang tertangguh. Muawiyah bin Al-Hakam kata, aku telah menampar seorang hamba. Dan juga Abu Hurairah kata, ada seorang lelaki ansar yang dia perlu memerdekakan seorang hamba. Satu. Yang kedua, ciri yang kedua, siapa yang klaim kisah ini? Kata Syarif bin Suaid Al-Thakafi, kisah ini berlaku kepada aku. Aku yang bawa hamba aku sebab ibu aku perlu merdekakan hamba. Satu. Muawiyah bin Hakam As-Sulami kata peristiwa ini berlaku kepada aku. Aku yang tampar hamba itu lalu aku bawa pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah dan juga Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud kata kisah ini berlaku kepada seorang lelaki Ansar. Muawiyah bukan Ansar, As-Sulami. Demikian juga Syarif bin Suwai As-Saqafi, Saqafi daripada Taif, bukan bukan Ansar. Ada seorang lelaki Ansar. Kata kata Ubaidullah dan juga Abu Hurairah dan dalam riwayat Utbah bin Mas'ud dikatakan seorang perempuan membawa hamba kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka di sini ada empat konteks yang berbeza. Riwayat perempuan itu mungkin boleh dipertikaikan tentang sanatnya, boleh dipersoalkan tetapi Muawiyah klaim kisah dia Syariq bin Sweith klaim kisah dia, Abu Hurairah kata kisah ini berlaku kepada seorang lelaki Ansar dan juga Utbah bin Mas'ud kata kisah ini berlaku kepada seorang lelaki kepada seorang perempuan. Menunjukkan ini isyarat lain bahawa kisah ini berlaku lebih daripada sekali. Meskipun dalam riwayat ada aliyah raqabah, tapi orang yang berbeza menunjukkan peristiwa yang berbeza. Seterusnya, jawapan jariah juga berbeza-beza. Ada jawapan riwayat Abu Hurairah dengan bahasa isyarat dengan menunjukkan bahasa isyarat ada riwayat muawiyah dengan dua dua soalan sahaja aina allah dan man ana eh, uh, di mana allah dan siapakah aku ada riwayat dengan banyak soalan tambahan dalam ubaidullah ada ubaidullah ada tambahan soalan atuqini nabil ba'thi ba'dal maut dalam riwayat lain atu sallina khams jadi persoalan yang berbeza menunjukkan peristiwa ini juga berlaku berbeza-beza saya akan jelaskan nanti apa yang berlaku tentang persoalan ini seterusnya kalau ingin menilai hadis dia ada evidence mesti dilihat kepada evidence. Okey, hadis kalau kita umpamakan seperti crime scene, kalau ingin menilai crime scene, kita perlukan evidence. Di mana evidence itu dikutip untuk jenayah pergi kepada crime scene? Di situ anda mungkin jumpa senjata, mungkin anda akan jumpa banyak dan sebagainya. Untuk mengaji hadis, dia ada scene hadis itu sendiri. Dia ada lapangan di mana data-data akan berada di situ. Lapangan hadis adalah jalur-jalur sanat dan matan-matan riwayat. Ini mesti dilihat. Sebab dari sini kita akan kenal di mana berlaku mutabaat. Dua orang rawi yang meriwayatkan kisah yang sama. Di mana melaku syawahid. Dua orang rawi yang riwayatnya berbeza tetapi membawa isu yang sama. Ini semua adalah seni dan ini adalah mainan lapangan dalam hadis. Dalam hadis, kalau nak taklid, kita boleh kata, saya rasa Muslim lebih kuat daripada Ibn Nabi Syaibah. Saya rasa Abdul Razak lebih kuat daripada Darimi. Saya rasa Malik lebih kuat daripada Abu Daud. Yes, untuk level orang yang bertaklid. Tetapi the moment kita mahu melihat dan juga mentarjih hadis, mesti melihat kepada lapangan. Mesti melihat kepada setiap satu sanat dan setiap satu matan kerana di situ ada jawapan. Ringkasnya, kalau melihat dalam slide yang saya kongsikan di sini, para ulama menyebutkan, apabila hadis itu ada perbezaan, para ulama akan menilai boleh ataupun tidak perbezaan-perbezaan ini digabungkan. Kalau boleh digabungkan, ada dua cara menggabungkannya. Sama ada dia berlaku dalam dua kisah yang berbeza. Ataupun telah berlaku rawi hadis mengubah-ubah lafaz pada sebahagian kisah. Ini boleh ditrack dalam hadis. Dengan mutabaat kita akan lihat siapa yang berbeza dengan orang lain. Kalau dia berbeza, kisah itu kisah yang sama, maka lafaz itu dia yang bawakan. Ini boleh dinilai dan boleh diketahui oleh ulama hadis. Kalau tak boleh nak gabung dah hadis ni, nak kata dua peristiwa berbeza pun tak boleh ataupun nak kata riwayat dengan makna pun tak boleh maka para ulama akan melakukan tarjih bila mereka melakukan tarjih ada hadis yang kuat hadis itu akan menjadi hadis yang mahfuz diterima ada hadis yang lemah hadis itu akan menjadi hadis yang syaz ditolak kalau tak boleh buat apa-apa dah tarjih pun tak boleh jamak pun tak boleh pertelingkahan yang sangat banyak para ulama akan katakan ini adalah kes mutarib mutarib artinya hadis yang sanad dia lebih kurang sama tak boleh nak kuatkan satu di antara yang lain maka tertolak kesemuanya jadi ini penting pada penilaian ulama mustalah hadis, istilah mutarib ini, ulama yang datang seperti Ibn Salah dan sebagainya, mereka mengatakan istilah mutarib ini berlaku pada hadis-hadis yang tak boleh diselesaikan. Dan kita akan lihat bagaimana dalam hadis sejariah, sebenarnya walaupun dikata ini mutarib, sana mutarib dan sebagainya, maksud sebenarnya mungkin mukhalafah, perbezaan yang bukan tak boleh diselesaikan. Boleh diselesaikan dan kita akan lihat bagaimana penyelesaiannya. Seterusnya, saya akan masuk kepada bahagian yang lebih penting. Bagaimana merungkai hadis jariah? Jadi persoalan Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya soalan kepada hamba perempuan ini diriwayatkan sekurang-kurangnya daripada empat orang sahabat selain daripada riwayat-riwayat persendirian yang lemah. Satu hadis Muawiyah bin Al-Hakam As-Sulami. Al Bani Sulaim ini tinggal di antara Madinah dan juga Mekah. Yang kedua hadis Syarid bin Suaid al saqafi As-Saqafi Bani Saqif ini tinggal di Taif. Yang ketiga hadis Ubaidullah bin Utbah bin Mas'ud, Abu Hurairah dan Ibnu Abbas tentang seorang lelaki Ansar. Ini mungkin satu kisah. Satu kisah yang sama. Macam mana tahu satu kisah yang sama? Nanti saya akan sebutkan bagaimana. Ada evidence di dalam hadis yang menunjukkan bahawa ketiga-tiga ini mungkin merujuk kepada kisah yang sama. Yang keempat hadis Utbah bin Mas'ud tentang seorang perempuan yang riwayat ini mungkin ada perbahasan yang kita akan bahaskan kemudian seterusnya riwayat-riwayat tunggal tentang hadis al-jariyah yang pada penilaian saya kesemuanya ada kelemahan yang kita akan nilai juga pertama sekali hadis Muawiyah bin Al-Hakam As-Sulami al hadis ini saya boleh saya tak okey hadis ini diriwayatkan daripada Muawiyah oleh Atha bin Yasar Daripada Ata' bin Yasar diriwayatkan oleh Hilal bin Abi Maimunah. Daripada Hilal bin Abi Maimunah, sekarang ini semua siqah, diriwayatkan oleh dua orang besar dengan lafaz yang sama, iaitu Yahya bin Abi Qasir dan juga Malik bin Anas. Daripada Yahya bin Abi Qasir, diambil Harb Abban Al-Awza'i. Sekurang-kurangnya ini Al-Awza'i, Hajjaj As-Sawwaf dan juga Ma'mar. Ma Jadi lima orang yang besar. Tuan-tuan boleh tengok color code saya, kalau saya bentukkan kelabu itu, artinya di depan siqatu siqah itu siqat highest level, kalau taekwondo ertinya black belt, six dan yang warna kelabu tu, warna biru tua, siqah. warna biru muda, mereka ini adalah rawi yang saduq, biru muda warna hijau, mereka ini adalah rawi-rawi yang uh, makbul saduq, warna hijau menunjukkan rawi yang saduq, yukti so ada empat level ni, paling tinggi sampai yang paling bawah, saya perlu stop ke sambung ni azan Okey, saya sambung. Hadis ini tersebar daripada Yahya bin Abi Kathir dan juga Malik bin Anas. Daripada Imam Malik, hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Syafi'i, Abdullah bin Wahab, Qutaibah bin bin, bin, bin Sa'id, Abdul Qa'ib bin Qasim, Mus'ab dan juga Yahya At-Taimi. Artinya, daripada dua orang ini, Yahya bin Abi Kathir dan juga Malik bin Anas, rahimahumullah, hadis ini berubah menjadi mutawatir. Di situ bermula hadis jariah dengan lafaz Aynallah menjadi tawad, mutawatir. Direkod boleh lebih daripada 20 orang ada dalam lebih daripada 20 kitab hadis dengan lafaz yang disepakati oleh kedua-duanya iaitu aynallah dan juga man ana kecuali ada perbezaan sikit daripada ibnu qaniq boleh lihat warna hijau semua lafaz ini disepakati oleh rawi peringkat pertama siqatu siqat siqatu sabut dan juga siqah kecuali ibnu qaniq yang warna hijau tadi sadu yukhtiq adalah lafaz yang berbeza so balik kepada penilaian tadi apabila ada perbezaan sebegini yang lemah akan ditolak kalau bercanggah dengan yang lebih kuat. Apatah lagi seorang yang lemah bercanggah dengan 20 orang yang lebih kuat. Tak boleh pakai. Nanti kita akan cek lebih detail kemudian. Kemudian, apabila kita meriwayatkan, menceritakan tentang hadis Muawiyah bin Al-Hakam, saya menilai apa yang disebutkan oleh Dr. Ustaz Nur Terus. Beliau sebut, Nabi bertanya dalam bahasa isyarat. Kata beliau, ada ada evidence iaitu perkataan yang disebutkan oleh Al Imam Az-Zahabi rahimahullah mustafhiman man fis sama mustafhiman man fis sama dalam keadaan nabi bertanya Uh, siapa yang di langit seolah-olah memberi isyarat bahawa ini berdasarkan petunjuk dan juga dalam slide-slide uh, di tempat lain Ustaz terus kata al-imam az-zahabi Al mengatakan bahawa semua syawahid bagi hilal bin abi maimunah adalah daif sebenarnya dua slide ini ataupun dua ucapan ini bercanggah sebab syawahid bagi hadis muawiyah merujuk kepada hadis taubah al-ambari Taubah Al-Ambari adalah syawahid bagi hadis Muawiyah dan Taubah Al-Ambari dalam riwayat itulah yang ada lafaz mustafhiman manfis sama. Jadi kalau kita menilai hadis ini pergi kepada kitab hadis scene of Hadis kita akan melihat bagaimana dua kenyataan ini sebenarnya bercanggah. Baik seterusnya di mana datang perkataan mustafhiman manfis sama? Perkataan ini hanya disebutkan oleh Al-Imam Az-Zahabi, al the only person tanpa sanad. Al-Imam Az-Zahabi al datang tahun 800-900 jadi tanpa sanad, ada 500 tahun rantaian itu terputus, lafaz ini tidak pernah disebutkan oleh mana-mana muhadis awal. Tak ada dalam muatak, tak ada dalam musnad, tak ada dalam sunan, tak ada dalam mus musanaf, tak ada dalam mana-mana kitab. Hanya datang dalam kitab al-zahabi iaitu al-ulu dengan lafaz mustafhiman manfis sama. So clear evidence, tak boleh pakai ini untuk tolak yang tadi. Saya cuba mengeraskan kepala mencari-cari asal-usul hadis ini. Maka saya cari, akhirnya saya dapat ada sedikit link dalam riwayat Az-Zahabi disebutkan an sahibi jariyati nafsiha daripada tuan kepada jariah. Lafaz ini dikongsi bersama oleh Al-Mizzi dalam uh, dikongsi bersama uh, oleh Al-Mizzi dalam uh, dalam Tuhfatul Ashraf. Dan saya lihat di dalam Ad-Darqutni menyebut di dalam Al-Ilal, Darukutni menyebutkan rantaian sana ini tanpa disebutkan matan hadis. Teks hadis tak disebut. Dan kita tahu, Apabila hadis itu matanya tak ada dalam tempat lain melainkan ada dalam darah Kutni sahaja, itu adalah isyarat bahawa hadis itu adalah hadis yang mungkar. Tak ada di tempat lain. Dan apabila digabungkan ini menunjukkan bahawa hadis ini dengan lafaz ini berkemungkinan besar datang daripada Taubah Al-Ambari daripada Atha bin Abi Yasar daripada Nabi daripada Nabi Sallallahu daripada Muawiyah bin Hakam. Taubah Al-Ambari. Az-Zahabi tak sebut. Tapi ada perkataan an sahibil jariah, bila kita re-clarify dengan apa yang disebut oleh Daruqutni, mungkin dia merujuk kepada Taubah Al-Ambari dan juga apa yang disebut oleh Al-Mizi. Seterusnya, kalau nak dibandingkan, kononnya nak kata sebenarnya bahasa isyarat yang lebih kuat, tak boleh. Atas dasar apa? Pertama sekali, Taubah Al-Ambari yang bersendirian, tak ada dalam mana-mana kitab hadis, tak boleh diterima sebagai alasan untuk menolak hadis Hilal bin Abi Maimunah. Kalau hadis ini dipetik, Daru Qutni, dia sendiri di dalam kitab Al-Ilal setelah menyebutkan hadis ini, dia sebut, sahih hadis Yahya bin Abi Kathir wa Fulaih an Hilal. Kata Daru Qutni selepas menyebutkan kesemua syarat ini. Kata Az-Zahabi, Hada hadis sahih rawahu jama'a min thiqat an Yahya bin Abi Kathir. Hadis ini adalah sahih, diriwayatkan oleh thiqat daripada Yahya bin Abi Kathir. Kata Ibn Abdul Bar, Setelah beliau menyebutkan sanak yang pelbagai-bagai, kata Ibn Abdul Bar, Ahsanun nasiakan lahu Yahya bin Abi Kathir. Saya bukan nak claim otoriti ulama' yang sebut. Tapi saya akan buktikan. Bukti-bukti menunjukkan perkataan mereka bertiga ni betul. Ringkasnya begini. Kalau kita tak tahu, kita tiru orang yang tahu senang. Kita jangan tiru orang yang tak tahu. Kalau kita telah membaca di dalam darah kutni, boleh keluarkan sanat-sanat darah kutni, tiru sahaja kesimpulan darah kutni. Sebab, melainkan kita tahu, kita want to go through every single sanat dan matan, okey, kita boleh buat kesimpulan yang berbeza. Tapi kalau kita pun tak tahu, tiru je lah orang yang tahu. Senang. Ketiga-tiga mereka yang menilai hadis ini mengatakan yang paling sahih adalah riwayat Yahya bin Abi Katsir daripada Hilal bin Abi Maimunah. Seterusnya, kita tak boleh pakai lafaz mustafhiman manfi sama itu memang eh, memang tertolak. Dahlah tak ada dalam mana-mana kitab hadis. Dia datang disebutkan oleh Az-Zahabi dengan sanad yang terputus. Kalau dikaji-kaji sanadnya pergi kepada Taubah bin uh, Taubah Al-Ambari. Taubah Al-Ambari keseorangan tak boleh digunakan sebagai hujah untuk menolak apa yang disepakati oleh Malik dan Yahya bin Abi Katsir. Ini clear dalam ulumul hadis. Kena jelas. Dr. Omar boleh confirm apa yang saya cakap. You tak boleh guna. Contohlah. Kita tak boleh pergi cerita dekat orang. Taekwondo ni cara tumbuk ada dua. Hari tu aku jumpa satu orang black belt, tali pinggang black belt six dan dia kata tumbuk macam ni. Tapi aku ada jumpa satu orang tali pinggang biru, dia kata tumbuk cara lain. Ada khilaf. Kita kata mana boleh khilaf macam tu? Apatah lagi kalau Yahya bersama dengan Malik. There is no question. Riwayat Taubah Al-Ambari tertolak. Seterusnya, kalau melihat kepada periwayatan, Hilal bin Abi Maimunah daripada Atok adalah riwayat yang masyhur. Ada 20 kali dalam sahih Bukhari sahaja. Dalam sahih Bukhari, Hilal mengambil daripada Atok bin Abi Yasar. Tetapi riwayat Taubah Al-Ambari daripada Atok bin Abi Yasar tak ada langsung dalam kutub sitah. Dalam Bukhari ada satu riwayat Taubah Al-Ambari, dalam Muslim ada satu. Ini taubah daripada Syabi, Anas Muhammad bin Ibrahim dan sebagainya, tapi tidak ada taubah yang diambil daripada Atha bin Abi Yasar. Jadi balik kepada persoalan tadi, boleh tak kita nak kata sebenarnya ini dengan bahasa isyarat? Sebab dalam kitab Az-Zahabi ada lafaz mustafiman manfi sama tak boleh. Lafaz itu tidak ada dengan mana-mana sanad yang bersambung kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun mana-mana kutub sitah. Dan juga lafaz itu kalau ada sekalipun ia daripada Taubah Al-Ambari. Apabila Taubah Al-Ambari berbeza dengan apa yang disepakati oleh Malik dan juga Yahya bin Abi Kathir, Taubah Al-Ambari tertolak. Ini clear. Seterusnya, dikatakan ada dua version hadis Muawiyah bin Al-Hakam di mana dalam Mu'jam sahabah oleh Ibn Qani' perawi dia sama dengan Muslim tapi dengan lafaz Man Rabbuk. Baik, ini saya nak jelas juga. Sebab itu penting untuk kita nilai ulum hadis ni. Semua yang meriwayatkan hadis ini daripada jalan Malik dan Yahya. Boleh lihat ya. Daripada Malik, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i sub point daripada Malik. Ada enam orang meriwayatkan dengan jalan itu. Abdullah bin Wahab ada tiga. Kutaibah bin Sa'id ada satu. Yahya bin Abi Qasir juga daripada Hajjaj As-Sawaf sangat masyhur. Tiga belas jalan. Sebahagian daripada mereka siqatus sabut dan sebagainya. Ini semua sepakat dengan lafaz yang sama. Iaitu Ainallah Man ana tiba-tiba ada satu sahaja jalan daripada Fulih bin Sulaiman daripada Muhammad bin Ahmad bin Barak daripada Ibnu Qanik dalam kitab Ibnu Qanik dengan lafaz man rabbuk kau bayangkan satu riwayat daripada daripada uh, Fulaih yang bercanggah dengan riwayat lain daripada Fulih, sebab riwayat itu ada soalan ain Allah juga. Satu riwayat ini macam mana boleh dijadikan asas untuk kita kata ada itirab sebab berbeza riwayat daripada Atok bin Abi Yasar ataupun daripada Hilal bin Abi Maimunah? Tak boleh. Riwayat Ibnu Qunayy ini tertolak jelas. Apatah lagi Ibnu Qunayy tarafnya adalah Sadu yukhti. Dia dipercayai tapi banyak buat silap. Kita tak boleh bandingkan dia dengan Yahya bin Abi Kastir walaupun Yahya berseorangan. Yang mana siqatu sabut. Apatah lagi kalau Yahya bersama dengan Malik. Baik, kalau nak kata ada percanggahan sekalipun. Di mana percanggahannya? Dalam riwayat Ibn Qanik, disebutkan soalan Nabi SAW, Man Rabuk. Jawab hamba itu, Al-Ladhi Fisama, iaitu di langit. Riwayat ini sebenarnya perbezaannya sangat kecil. Yang pertama Nabi tanya, di mana Tuhan kamu? Dalam riwayat majoriti. Dia katakan, Uh, Tuhan aku di langit. Yang kedua Nabi kata, siapa Tuhan kamu? Dia katakan, Tuhan aku adalah Tuhan yang berada di langit. Kedua-dua riwayat ini membawa maksud yang sama. Jelas menunjukkan bahawa perbezaan ini berpunca daripada Ibn Qarnay telah menukar lafaz riwayat. Macam mana nak tahu? Kena kaji mutabaat dan syawahid untuk hadis al-jariah. Di situ kita akan dapat jawapan. Buka sahih Muslim, buka Ibn Qarnay, tak ada jawapan. Jawapan hanya datang dengan kita menelusuri setiap satu daripada jalan periwayatan. Kalau nak pegang riwayat Ibn Qarnay juga, ini lebih jelas menunjukkan bahawa Allah di langit. Sebab soalan Nabi siapa Tuhan kamu? Dia kata Tuhan aku adalah yang berada di langit. Nabi confirm, Nabi kata i'tiqha. Mereka kan dia kerana dia mukminah. Ala kulli hal kalau nak menerima kedua-dua riwayat, tasarrufur ruwat telah berlaku pada riwayat Ibn Qanek. Kalau nak menerima satu sahaja, tidak ada cara lain. Semua muhadis akan sepakat. Apa yang telah disepakati oleh Malik, Malik dan Yahya bin Abi Kathir lebih kuat daripada Ibn Qanek. Seterusnya, Hadis ini tak sepakat riwayat Muawiyah ada ittirab. Ada ittirab uh, dalam kenyataan pertama ustaz terus dikatakan Dr. Omar Muhammad Noor kata bukan Muawiyah tapi uh, Amr uh, bukan Muawiyah tapi Amr bin Hakam. Dalam uh, kenyataan kedua seterusnya dikatakan tak sebenarnya ada kesilapan typo sikit sebenarnya adalah Muawiyah bukan Amr. Saya tak apa. Saya rasa ini kesalahan yang biasa berlaku. Dr. Muhammad Noor boleh tersilap, saya boleh tersilap yang sebegini. Kita tersilap nama, tersilap baca. Sepatutnya yang kuat adalah Muawiyah bin Al-Hakam. Tapi kita tersilap katakan yang kuat Amr bin Al-Hakam. Okey, boleh berlaku. Tetapi, kalau kita copy that mistake, itu menunjukkan yang kita tak baca buku lain. Because kalau kita baca sekurang-kurangnya dua buku, Dr. Omar bin Umar Noor dan juga buku lain, kita will definitely know kesilapan di sini adalah pada menamakan Omar bin Al-Hakam dia sepatutnya Muawiyah bin Al-Hakam. Dan ini bukan itiraf ya. Bukan itiraf. Why? Kerana saya sebut tadi, setiap hadis ada DNA. Dengan DNA tu kita tahu hadis ni kisah yang berbeza ataupun kisah yang sama. Hadis ini DNA-nya sama. Syekh. Daripada orang yang sama. Daripada Hilal, daripada Atak, daripada Muawiyah. Sama. Lafaznya sama. Aynallah dengan Man'ana. Malik namakannya Amr bin Al-Hakam. Maka disebabkan itu, Malik dalam penjenamaan ini telah bercanggah dengan ramai orang lain. Bercanggah dengan Fulaih, bercanggah dengan Yahya bin Abi Kathir, bercanggah dengan Abu Salamah, bercanggah dengan uh, Usamah bin Zaid. Dan kesemua mereka ini menyatakan bahawa Muawiyah bin Al-Hakam. Disebabkan itulah, Ibn Abdul Bar mengatakan bahawa menamakannya Amr Omar bin Hakam, Omar bin Hakam adalah salah. Ini adalah waham daripada Malik. Tidak menjelaskan, menjejaskan uh, hadis ini kerana kesalahan ini dikesan oleh para ulama' dan ulama' tahu setelah sepakat muhadisin sebenarnya adalah Muawiyah bin Al-Hakam bukan Omar sorry bukan Omar bin Al-Hakam ini waham daripada Malik demikian juga kata lima Mushafiri Malik telah tersilap di dalam menamakan tiga orang salah satu di antaranya adalah Omar bin Al-Hakam jadi hadis ini ini bukan itiraf. tak ada masalah. Waham daripada Imam Malik rahimahullah ketika menamakannya Omar bin Al-Hakam. Jadi ringkasannya, Riwayat hadis Muawiyah bin Hakam As-Sulami adalah dengan lafaz Aynallah dan Man Ana. Riwayat ini adalah riwayat yang disepakati oleh Malik dan juga Yahya bin Abi Qasir dan puluhan orang meriwayatkan daripada dua orang hardcore muhadis ini. No question. Taubah tak boleh dilawan dengan mereka. Ibnu Qanek tak boleh digunakan untuk menolak apa yang disepakati oleh mereka. Baik, seterusnya hadis yang kedua. Hadis Syarid ibnu Suwaid as saqafi Hadis syarik Ibn Suwai al taqafi kata Ustaz Nur dalam hadis syarik pun ada percanggahan. Apa yang Nabi tanya sebenarnya? Ada yang Nabi tanya dalam riwayat Ahmad, Man Rabbuk wa Man Ana, dalam riwayat Darimi, Atash Hadin, Alla Ilaha Illallah. Betul atau tidak? Betul. Ada percanggahan. Tapi boleh soft atau tidak? Boleh soft. Macam mana nak soft? Kalau kita sekadar baca buku ketiga, ini ini Darimi, ini Ahmad, percanggahan? No, you cannot soft like that. Nak soft go through setiap satu daripada buku-buku yang menakalkan perkataan ini dan di situ kita boleh buat penilaian. Di mana masalahnya? Masalahnya, riwayat daripada Syarif bin Suwaid ini uh, diriwayatkan daripada Muhammad bin Amr. Muhammad bin Amr saduk yukhti. Di pertengahan. Dan ada tiga orang yang meriwayatkan daripadanya iaitu Ziyad ibn Rabi' Abdul Aziz Al-Qasmili dan Abu Muawiyah. Ketiga-tiga mereka meriwayatkan dengan lafaz Aynallah man ana. Sama macam riwayat Muawiyah tadi. Hamad bin Salamah meriwayatkan dengan lafaz Man Rabbuk Man Ana. Kecuali satu sahaja riwayat Ad-Darimi daripada Hamad bin Salamah juga dengan lafaz atashhadin At Alla Ilaha Illallah. Jadi, mari kita belajar ulum hadis sama-sama. Dalam kes ini, perbezaan yang sebegini, tiga orang sepakat dengan lafaz ainallah Man Ana. ainallah Man Ana. Tiga orang. Al-Qasmili, uh, Ziyad dan juga Abu Muawiyah bercanggah dengan seorang iaitu Hamad bin Salamah. Kesemua mereka fiqah. Ikut kaedah muhadisin yang dipegang adalah apa yang disepakati oleh fiqat. Seorang jadi syaz. Satu. Yang kedua, pada riwayat Hamad bin Salamah, Ad-Darimi seorang sahaja yang kata, atas hadin Allah ilaha illallah. Orang lain semua kata, man rabuk man ana. Artinya Ad-Darimi buat double mistake di sini. Bukan melemahkan Ad-Darimi. Tapi this is how we deal with hadis dengan menyelusuri sanat dan matan kesemua jawapan ada di situ. Siapa yang betul, siapa yang silap, siapa yang tersilap untuk mencapai kebenaran di depan. You know all. Maka hadis ini, kalau ingin menilai lafaz yang paling kuat, semestinya apa yang disepakati oleh Abu Muawiyah, Al-Qasmili dan Ziyad bin Rabi' itu didahulukan berbanding apa yang disebutkan oleh Hamad bin Salamah. Tapi kalau nak terima Hamad bin Salamah juga, atas dasar kebanyakan muhadisin kemudian mengambil daripada Hamad bin Salamah, saya tidak masalah, boleh terima. Ini riwayat yang berbeza daripada Syarik bin Suwai Al-Thakafi. Mungkin di sini ada ruang untuk berbeza pandangan. Ada muhadis akan lihat riwayat Hamad bin Salamah dipick up oleh ramai muhadisin. Kemudian maka riwayat itu didahulukan. Boleh. Tapi ini tidak langsung menjejaskan hadis Muawiyah bin Al-Hakam tadi. Itu cerita lain. Orang lain. Tentang tujuan lain. Syarik kata, mak aku pesan ke aku untuk merdekakan seorang hamba. Muawiyah kata, aku pergi tampak seorang hamba lalu aku perlu merdekakan hamba itu. Tu nampak tak? Dua. Dia tak boleh jadi satu. Seterusnya, hadis Ubaidullah bin Mas'ud dan Utbah bin Mas'ud. hadis Ubaidullah, Ibn, Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin, bin, bin Mas'ud. Hadis ini, kata Ustaz terus, riwayat Imam Malik ada meriwayatkan daripada Ibn Syihab, daripada Ubaidullah, sama juga dengan lafaz atas hadin Allah ilaha illallah. Riwayat ini sahih, bahkan lebih sahih daripada apa yang ada dalam Muslim. Ini persoalannya. Betul tak ini lebih sahih daripada apa yang ada dalam Muslim? Kita boleh nilai sama-sama. Saya nak sebut sekali lagi. Muslim bukan maksudnya Muslim ya. Muslim maksudnya Muslim, Abu Daud, Bukhari dalam dalam qira'ah Khalfal Imam, Ahmad ibn uh, ibn Abi Shaybah. Nanti saya akan sebutkan. 20 kitab, bukan Muslim seorang sahaja. Baik. Cek hadis ini. Hadis ini daripada Ibn Shihab Az-Zuhri, daripada Ubaidullah bin Abdullah bin Atbah bin Mas'ud, daripada kata Ubaidullah seorang lelaki Ansar. Kata Ubaidullah seorang lelaki Ansar. Artinya apa? Tidak ada bukti bersambung. Tidak ada bukti sana ini bersambung dengan lelaki ansar tadi. Ini kata siapa? Kata Malik dan Yunus. Malik, Yunus. Tengok ya, ikut dengan kata. Kata Ma'mar, Ma Ma'mar tukar sikit riwayat. Ma'mar Ma kata, bukan sesungguhnya seorang lelaki ansar. Tapi, Ubaidullah kata, daripada seorang lelaki ansar. So, sekarang ada clash. Malik dengan Yunus kata, ini cerita tentang seorang lelaki ansar. Jadi, di sini belum ada bukti Ubaidullah berjumpa, berjumpa dengan orang tu atau mendengar cerita tu. Okey, ini Malik dan Yunus. Kata Ma'mar, Ma Ubaidullah mendengar daripada seorang lelaki Ansar. So sanadnya bersambung. Mana yang kuat? Di sini, dalam kes ini, dalam Ailal, kata Abu Hatim, Abu Hatim menyebutkan Yahya, Yahya bin, Abu Hatim dan juga Yahya bin Malik dan juga Yahya bin Sa'id kalau seingat saya, saya silapan tulisan di situ Malik asbat ashab az-Zuhri kalau orang berbeza pandangan, Zuhri kata apa? Ini daripada Zuhri dan juga Ubaidullah, Malik yang paling kuat. So, kalau berbeza, nak ikut siapa? Ikut Malik. Kalau ada perbezaan di antara mereka. Yang kedua, kata Daruqutni, yang sahih daripada Zuhri, hadis ini adalah mursal. Ubaidullah, daripada seorang lelaki ansar. Ubaidullah mendengar, bukan mendengar, Ubaidullah berkata, sesungguhnya seorang lelaki ansar. Tak ada bukti, Ubaidullah ambil daripada lelaki ansar itu. Demikian juga kata Al-Bayhaqi, dalam, uh, dalam Sunanul Kubro ini adalah mursal. Okey, itu yang pertama. Jadi hadis ni bersambung ke tidak sanatnya? Mengikut apa yang disepakati oleh Malik dan juga Yunus, sanatnya tak bersambung. Meskipun nak ambil perkataan ma'mar, ma untuk kata dia bersambung, nak ambil perkataan ma'mar. Ma Ubaidullah, ada satu isu lagi di kalangan muhadisin. An-anah. Ubaidullah belum berhenti sambung daripada sahabat. Boleh cek dalam kitab uh, Al-Tarhaji kitab, uh, Muru'ad, Ubaidullah ada satu trend di mana apabila dia mengatakan an daripada seorang sahabat, kadang-kadang dia tak dengar daripada sahabat itu. Dia meriwayatkan an-anah daripada sahabat-sahabat yang besar, Omar dan sebagainya, tapi dia tak dengar daripada mereka. So ringkasannya, hadis ini mursal. Hadis ini mursal. Kenapa mursal awak tak kata bersambung? Sebab Malik dan Yunus bersepakat katakan dia mursal, Ma'amar katakan dia bersambung. Boleh jadi dua-dua. Tak, bukan boleh jadi dua-dua. Apabila berbeza, kata para kata para nukat, kalau murid-murid zuhri berbeza, maka yang dipegang paling utama adalah malik. Okey. Apa lafaz riwayat ini? Atas hadin ala ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah atuqini nabil ba'fi ba'dal maut. Ada tiga soalan. Seorang lelaki ansar, jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya, "Kau beriman tak tidak ada tuhan melainkan Allah? Kau beriman ataupun tidak bahawa aku, pesur, aku adalah pesuruh Allah dan kau beriman ataupun tidak ada kebangkitan selepas kematian?" Dia jawab tiga soalan. Lelaki Ansar. Adakah riwayat ini tertolak? Ini kita nak cerita lain. Tadi Muawiyah bin Hakam itu cerita As Sulami. Cerita Syariq, cerita lain. Ini seorang lelaki Ansar, mereka berdua bukan Ansar. Jadi boleh jadi ini cerita lain. Seterusnya, ada persoalan, hamba tak boleh bercakap, dia jawab dengan bahasa isyarat. Kata Ustaz terus uh, untuk menyelesaikan puzzle ni semua, dia jawab dengan bahasa isyarat. Baik. Di mana datang bahasa isyarat? Ini penting ni. Hadis education is very important untuk mengenal keperbezaan. Di mana datang bahasa isyarat? Bahasa isyarat datang daripada riwayat Abu Hurairah. Ajma ataupun Ajamiyah. Semua menyebutkan ajamiyah. Dia tak boleh cakap. Dia tak faham bahasa Arab. Dia tak boleh faham bahasa Arab. Satu je yang kata ajma. Ajma ada dua maksud. Tak boleh cakap ataupun tak faham Arab ataupun bisu. Tapi maksud sebenar di sini adalah tak boleh cakap Arab. Sebab riwayat lain semua ajamiyah. Kecuali riwayat At-Tahawi sahaja. So At-Tahawi tersilap. Sekali lagi. Dia berbeza dengan jamaah. Riwayat ini sahaja yang suggest bahawa hadis ini adalah hadis tentang bahasa isyarat. Tapi ada satu masalah. Masalahnya adalah riwayat ini bertemu pada Abdul Rahman Al Mas'udi. Tu warna hijau Abdul Rahman Al Mas'udi sadu yukhti. Peringkat keempat. Okey, dia peringkat keempat, dia membawakan hadis tentang bahasa isyarat ni. Dan daripada Abdul Rahman Al Mas'udi ada Aun dan naik atas ada Ubaidullah bin Abdullah bin Uthbah bin Mas'ud tadi. So, di sini ada Ubaidullah, di sana ada Ubaidullah. Maksudnya apa? Ini dua hadis yang sama. Betul? Kebarangkalian besar ini dua hadis yang sama sebab Ubaidullah menceritakan kedua-dua hadis. Nanti saya akan tunjuk ada ulama kata dua hadis yang berbeza. Tapi apabila ada percanggahan ini, sekarang kita ada dua hadis daripada Ubaidullah. Tadi Ubaidullah kata ada tiga soalan. Okey? Ini Ubaidullah daripada Abu Hurairah mengatakan bahawa dengan bahasa isyarat mana satu kita nak pegang. So kalau tuan-tuan lihat gambar ini, apabila ada percanggahan daripada Ubaidullah riwayat Syihab Az-Zuhri daripada Ubaidullah jauh lebih kuat daripada riwayat Abdul Rahman Al-Mas'udi. Balik kepada kes tadi. Syihab Zuhri tolong jangan tanya. Siapa tanya jangan mengaji hadis. Dia punya level lain cerita. Dibandingkan riwayatnya dengan Abdul Rahman Al-Mas'udi yang berseorangan, Abdul Rahman Al-Mas'udi tertolak. Ini basic ulum hadis. Jadi kalau nak gabungkan riwayat ini, nak gabung juga mungkin dengan bahasa isyarat, ada satu masalah lagi. Masalahnya dalam riwayat Ubaidullah ada soalan yang ketiga. Atu minit, atu qini nabil ba'thi ba'dal maut. Apakah kamu beriman ada kebangkitan selepas kematian? Nak buat isyarat macam mana? Macam mana nak buat isyarat? Ini lebih sahih. Ya, kalau dibandingkan dengan riwayat Abu Hurairah ini lebih sahih. Saya setuju. Sebab Ibn Syihab Az-Zuhri, bawahnya tiga orang besar. Ma'mar, Ma Malik, Yunus. Ini jauh lebih kuat daripada apa yang diriwayatkan oleh Mas'udi daripada Aun. Seterusnya. Dan di sini, Para muhaddisin menyebutkan antaranya Ibnu Mulaqin menyebutkan di sini bahawa yang tepat di sini hamba itu boleh bercakap. Ibnu Mulaqin guru kepada Ibnu Hajar dia menyebutkan di sini إِذَا rafta hadhihi riwayat wa ذَوْحَرَ لَكَ أَنَّ anna وَاقِعْ فِي fi riwayat musannif a'jamiyah gharib bal riwayat syafi'i sarihah fi kauniha kana natiqah. Ini kata Ibnu Mulaqin guru kepada Ibnu Hajar. Ibnu Hajar juga menyebutkan dalam Talkhisil Habir yang katakan dia ni kharsa adalah riwayat ilmah. Ada ataupun dia mengatakan dia kharsa tak ada langsung. Artinya, saya bawa perkataan ulama ni bukan nak kata kita appeal to authority. Tak. Tapi if you go through what they went through, you will come to the same conclusion. This is hadis. It is science. Dia bukan boleh main teka suka hati je. Aku rasa macam ni kot. Eh tak tak. Aku rasa macam ni kot. No, no, no. Semua pilihan kita mesti mengikut disiplin. Dan disiplin ini sangat strict di kalangan muhadisin. Seterusnya hadis Utbah bin Mas'ud. Baik, hadis Utbah bin Mas'ud ni pula pelik sikit sebab yang datang bawakan hamba itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang perempuan. Of course lah bukan Muawiyah bin Al-Hakam. Betul juga bukan Syarif bin Su'ad Al-Thaqafi. Memang bukan rajul min al-Ansar sebab dia perempuan. Dalam hadis ini, soalan yang ditanya lebih panjang iaitu soalan man rabbuk, ma dinuk, man ana, tusallina 5 tuqrinna bima ji'tu bihi min indillah banyak soalan hadis ini diriwayatkan oleh Abu Ma'dan di sini ada kecelaruan sikit saya rasa kalau nak kata mutarib ini mungkin boleh kata mutarib sebab saya spend months tadi di hadis banyak sangat pertengahan di sini a uh, ad-darqutni bersama dengan khatib al-baghdadi mengatakan Abu Ma'dan ini adalah Abdullah bin Ma'dan tetapi ini berbeza dengan Al-Hakim dan juga Al-Bayhaqi dan juga Al-Tabrani. Mereka mengatakan yang dimasukkan di sini adalah Amir bin Murrah. Ala kulli hal. Kalau nak terima hadis ini, hadis ini menceritakan tentang seorang perempuan yang bawa hamba jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya hadis Ibnu Abbas. Hadis Ibnu Abbas dengan dua soalan, atas hadin la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Jadi riwayat Ibnu Abbas ini ada kelemahan di sana sini antaranya Muhammad ibn Abi Laila Saduq yukhti dan riwayat lain Qais bin Rabi' juga saduq yukhti. Jadi rawi di sini bukan berada di tahap tertinggi seperti rawi pertama tadi. Tapi masih lagi fiqat. Jadi penilaian saya riwayat Ibnu Abbas, riwayat Abu Hurairah ini menceritakan tentang orang yang sama. Seorang so, lelaki di kalangan Ansar yang datang membawakan tiga soalan tadi. Tapi bukan dengan bahasa isyarat, sebab hadis bahasa isyarat itu bercanggah dengan yang lebih kuat diriwayatkan daripada Ubaidullah kalau nak terima bahasa isyarat juga kamu kena terima dia berlaku lebih daripada itu lebih banyak kisah yang berlaku di sini seterusnya riwayat bersendirian yang lemah berkaitan hadis al -Jariyah. Baik, ini penting untuk kita lihat sebab saya nak balik semula tentang apa yang disebutkan oleh Ustaz Nur Durus tadi. Takkanlah kalau enam kali sebut kita nak kata enam kali hadis ni berlaku. Kalau dua belah kali, dua belah kali. Tak, bukan begitu. Disiplin yang sangat strict digunakan oleh muhadisin bagi menentukan bahawa hadis ini berlaku lebih daripada sekali ataupun dia berlaku sekali dengan lafaz-lafaz yang berbeza. Bila kita lihat riwayat bersendirian tentang hadis al-jariah, ada beberapa riwayat. Di antaranya Hatib bin Abi Balta'ah riwayat daripada Hatib bin Abi Baltaah ini dimuatkan oleh Ibn Hajar al Asqalani di dalam al talqis al Habir. Kata Ibn Hajar al Asqalani, Hatib bin Abi Baltaah dia sendiri yang bawa hamba tu jumpa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu lagi orang bawa hamba jumpa Nabi. Hatib bin Abi Baltaah. Tapi saya terima tak? Pada saya saya tidak menerima riwayat ini. Kenapa? Kerana sama macam kes Az-Zahabi tadi. Tak ada siapa yang sebut awal-awal, dia datang kemudian dalam Talqis Al-Habir. Lambat. Ada 400, 500 tahun hadis ni terhilang daripada mana-mana rekod yang sampai kepada kita. Satu, Hatib bin Abi Balta'ah. Walaupun Ibnu Hajar menerima kisah ini. Dia menyebutkan barangkali kisah ini bersamaan dengan sebahagian daripada kisah lain. Tentang Hatib bin Abi Balta'ah. Kemudian, dalam riwayat Abdullah bin Umar. Dalam riwayat Abdullah bin Umar daripada Al-Harith dalam kitab Al-Baghiyah. Disebutkan dengan lafaz, Aina, rab, aina rabbak man ana. Ini diriwayatkan oleh Al-Haris daripada Abdullah bin Omar. Kata Abdullah bin Omar, seorang lelaki bawa hamba jumpa Nabi. Jadi di sini, siapa lelaki itu? Mungkin lelaki yang sama dengan riwayat-riwayat yang tadi. Lelaki yang tak disebut namanya. Tetapi di sini, saya masih tidak menerima sebab dalam riwayatnya ada Al-Khalil bin Zakaria. Seorang yang matruk. Daif. kala, kala apa nama? Color coklat tu artinya matruk. Saya buat color code untuk semua rawi di sini. Jadi disebabkan ada Khalil bin Zakaria, hadis ni adalah hadis yang lemah. Demikian juga ada hadis Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu yang diriwayatkan oleh Tabrani. At-Tabrani meriwayatkan bahawa Ka'ab bin Malik kata aku bawa hamba jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini imtihannya dengan lafaz man ana dan juga famanillah. Siapakah si, siapakah aku dan juga siapakah Allah. Jadi riwayat Kaab bin Malik ini juga riwayat yang lemah sebab bersendirinya Abdullah bin Shabib seorang rawi yang juga matruk meriwayatkan hadis ini secara bersendiri. Jadi bila kita melihat rantaian periwayatan hadis sejarah dengan lafaz-lafaz yang berbeza, kita tak boleh lari melainkan kena mengatakan peristiwa ini confirm berlaku lebih daripada sekali. Syarid bukan Muawiyah, Syarik kata, aku bawa hamba ni pergi jumpa Nabi. Sebab mak aku suruh. Muawiyah kata, aku tampak hamba ni, aku bawa pergi jumpa Nabi. Nak tanya boleh merdekakan ke tidak? Dan banyak riwayat-riwayat lain juga. Ibnu Abbas. Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud. Abu Hurairah. Dan juga Ibnu Omar di sini yang lemah. Mengatakan bahawa ada seorang lelaki ansar. Syarid bukan. Muawiyah pun bukan. Jadi saya fikir, kalau nak settlekan puzzle ini dengan kata sekali je berlaku, semua masuk dalam satu bakul, ini adalah kesimpulan yang langsung tidak bertepatan dengan ulumil hadis. Ada ulama' yang pilih atau tidak? Mungkin ada. Kita akan bahaskan dalam sesi seterusnya. Tapi kesimpulan ini tak boleh diterima. Seterusnya, bolehkah Nabi, banyak kali orang nak bawa jumpa Nabi SAW turut imtihan? Ini biasa. Biasa berlaku. Sebab memerdekakan hamba dituntut memerdekakan hamba muslim dituntut. Apabila dituntut, pastinya ada banyak occasion yang para sahabat akan bawa hamba jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pergi jumpa Nabi bukan untuk nak masuk Islam, tapi untuk test dah Islam ke belum. Jadi orang tanya, kenapa Nabi tak tanya mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Tujuan imtihan itu bukan nak suruh dia masuk Islam, tapi nak test sama ada dia dah Islam ataupun belum. Dan ini kenapa para sahabat tak tanya hamba mereka sendiri? Untuk mengetahui taraf paling minimum orang tu Islam atau tidak, mereka tanya kepada Nabi. Macam mana kami nak pastikan hamba yang biasa ni Islam atau tidak? Baik, Dan baik, Nabi tanya masuk, Allah. Terima kasih banyak. Okey, Alhamdulillah kita digegarkan dengan ilmu hadis yang begitu mendalam. Alhamdulillah. Jadi memberikan sedikit masa untuk kita kita akan berehat 5 minit untuk mendengar pembentangan daripada Ustaz Nur Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kita akan sambung ke sesi seterusnya ucapan pembukaan oleh Ustaz Nur terus selama 45 minit dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa alihi wa, wa man wala. Saya ucapkan terima kasih kepada pihak penganjur dan uh, sahabat panelis saya, uh, moderator dan penjaga masa, sahabat-sahabat hadirin hadirat yang hadir daripada jauh ya, paling jauh rasa Singapura. Kan? Ada lagi jauh daripada tu <laughs> Baik. Saya hanya ada 45 minit. Jadi saya akan terus masuk insya-Allah kepada poin utama. Tapi sebelum tu saya nak ucap juga terima kasih kepada Quips. Kerana masih memelihara jembatan itu. Jembatan itu adalah dialog ini. Selagi ada dialog, selagi itu ada jembatan. Alhamdulillah. Kalau tak ada dialog, apa kita nak buat? Bergaduh lah. Betul? Itu je. Ataupun kita putuskan hubungan. Ataupun, na'uzubillah min zalik, kalau berlaku karya yang lebih teruk daripada itu, kita tak mau. Jadi dialog dan perdebatan ini adalah benting untuk menjaga perhubungan insyaAllah. Panas-panas tu kadang-kadang biasalah. Ya, kan panas-panas tu Kadang-kadang terbakar-terbakar tu kita bina kembali insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mulakan dengan takrif dan pendirian. Merungkai percanggahan. Yaitu membuka kesimpulan menghurai dengan metod pertama sekali jamak riwayah tapi tarjih makna. Kita jamak riwayah tapi kita tarjih makna. Baik, maksud percanggahan yang saya pegang bila saya guna perkataan itirab, ikhtilaf, bukan tanakut, bukan ta'aruk. Bukan bersifat la yarta'afi'an wa la yajtami'an. Bukan. Okay. Malam ni banyak teknikal apa, istilah yang akan digunakan. Baik, kita terus kepada strik seterusnya. Hadis Mu'awiyah binul Hakam adalah sahih. Kami tidak dispute, kami tidak persoalkan perkara ini. Riwayat-riwayat hadis jariah termasuk hadis Muawiyah bin Al-Hakam zahirnya ada iktiraf pada lafaz. Namun iktiraf itu terungkai dengan bahasa isyarat dan riwayat itu bil makna dan diharmonikan, dijamakkan dengan memilih lafaz yang membawa makna yang asah berbanding sahih. Makna eh bukan riwayat, makna yang lebih asah berbanding sahih. Ini adalah berdasarkan amalan salaf dan khalaf berkenaan dengan syarat utama Islamnya seseorang sepanjang sejarah. Lafaz soalan Aina Allah tidak qat'iyyus subut apatah lagi qat'iyyud dilalah kerana ia diriwayatkan bermakna dan berstatus ahad bukan mutawatir. Baik, hadis jariah merujuk kepada kesemua hadis-hadis di mana Nabi SAW menguji keimanan hamba-hamba wanita dengan beberapa soalan. Namun hadis Muawiyah mendapat perhatian istimewa kerana dianggap oleh sebahagian pihak sebagai membawa ujian yang paling ataupun lafaz yang paling sahih. So the main focus adalah kepada hadis Muawiyah bin al-Hakam. Okay. Baik. Prinsip al-sunnah jamaah berkaitan sumber dalil bagi sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali sifat-sifat Allah hanya boleh datang daripada tauqif daripada Allah daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita tak boleh tambah-tambah dan kita tidak boleh meletakkan akal fikiran kita sendiri. Kemudian periwayatan hadis banyak berlaku bil makna ini kita tidak dapat nafikan saya tidak kata kebanyakan saya kata banyak periwayatan hadis berlaku bil makna ketiga hadis yang berkemungkinan diriwayatkan bil makna bukan hujah dalam perbahasan sifat Allah kerana ada kemungkinan ia bukan lafaz sebenar yang digunakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila sahaja ada kemungkinan itu kita tidak akan nisbahkan dia kepada Allah subhanahu wa taala Ya Ibrahim Ibnul Qattan dalam al-Iqna fi Masa'ilil al ijma i. Ahli Sunnah wa Jamaah bersama sekali dengan jumhur Mu'tazilah bersepakat bahawa sifat Allah itu berbentuk tauqif. Okey. Ini saya rumuskan sahaja. Kemudian dalam I'lamul Hadis fi Syarhi Sahih al-Bukhari Wa isa kullu ruwati yura'una <laughs> lafzal <susuk> hadithi hatta la yata'adduh balqathiru minhum 'ala al-ma'na wa laysa kulluhum Banyak hadis diriwayatkan dengan makna dan tak semua yang meriwayatkan hadis itu faqih. Itu sebagai batu bata asas untuk faham manhaj al-Sya'irah wal Maturidiyah dalam memahami hadis ini. Takhrij hadisul Jahriyah. Ini rumusannya. Kita lihat ada lebih kurang dalam 13 sahabat yang meriwayatkan hadis ini ataupun diriwayatkan secara mursal hadis Muawiyah bin Al-Hakam aina Allah dengan lafaz aina Allah man rabbuki dan famadda nabi SAW alaihi wasallam yadahu ilaiha wa isyara ilaiha mustafihan man sama itu kami masukkan sebagai sahih kami kategorikan sebagai sahih tapi marwiyun bil bil makna kemudian ya hadis Ubaidullah bin Abdullah bin Uthbah bin Mas'ud atas hadin dia adalah mursal sahih dan an rajul min al-ansar yang bersambung itu ada lafaz ittisal itu kami kata ia ya sahih bahkan asah daripada hadis Muawiyah bin al-Hakam kemudian hadis Uthbah bin Mas'ud al-Hudali man rabbuki qalat Allah wa rabbi jayyid sanadnya yang terakhir sekali mursal Atha ibn Abi Rabah kami kategorikan sebagai mursalun salih Soleh maksud di sini yuhtajbih. Ya, boleh digunakan sebagai hujah. Baik, ini hadis Mu'ad al bin Al-Hakam. Saya tak payah ulang lagi. Baik. Saya ulang sekali lagi bahawa hadis Mu'ad al bin Al-Hakam ini sahih. Tetapi, bukan pada dataran sahih yang paling tinggi sekali. Kita lihat, ada perawi yang bernama Hilal bin Abi Maimunah. Atau dia ada perbezaan sikit. tapi semua sepakat dia merujuk kepada orang yang sama. Hilal bin Abi Maimunah ini kalau kita tengok apa yang dikatakan oleh Abu Hatim Ar-Razi Syekhun yuktab hadithu dan apabila Abu Hatim Ar-Razi menghukumkan seseorang begitu Imam Al-Zahabi kata apa? Alim tu bil istiqra'i tam anna Abu Hatim Ar-Razi iza qala fi rajulin yuktabu hadithuhu anna hu indahu laysa bihujjah bagi Abu Hatim Ar-Razi sesiapa yang dikatakan yuktabu hadithuhu dia bukan hujjah, tidak boleh jadikan hujjah walaupun Ramai juga ulama yang lain mengkategorikan Hilal sebagai siqah. Itu saya tidak nafikan. Atas sebab tu saya kata tidak boleh meletakkan pada dataran sahih yang paling tinggi. Kerana kita akan lawankan nanti dengan hadis uh, Ubaidullah. Baik. Dan kemungkinan silap hilal tu ada dalam hadis ni juga. Kalau kita bawa kalam Ibn Abdul Bar. Kenapa boleh keliru? al Hakam ke Umar al Hakam? Siapa yang datangkan kekeliruan ini. Kemungkinan. Ibn Abil Bar kata, kemungkinan kekeliruan itu datang daripada Hilal. Waqat yumkinu an yakuna al-ghalatu fi ismihi ja'a min qibali hilali iaitu dia adalah syekh kepada Imam Malik. Sebab bila Imam Malik ditegur ni Muawiyah bukan Umar. Imam Malik kata tak, ini yang aku dengar daripada guru aku. So Imam Malik insist nama dia Umar bin Al-Hakam. Jadi betul didengar daripada guru dia. Jadi kemungkinan besar kesilapan itu datang daripada Hilal. Ini juga kita boleh kata sebagai satu bentuk qadah kepada kesikahan uh, hilal. Ia segi dobat. Baik. Tiada kepastian. Imam Muslim mensahihkan kisah jariah Mu'ab bin Al-Hakam dengan lafaz Ainullah. Lafaz itu, hadis itu secara keseluruhan sahih. Tetapi lafaz itu sendiri. Kenapa? Imam Muslim mensahihkan bahagian hadis yang berkaitan dengan hukum solat dan perubatan. Itu kita tidak nafikan. Sebab hadis itu panjang dia ada lebih kurang dalam tiga bahagian. So ada ulama meriwayatkan bahagian pertama, ada yang kedua, ada yang ketiga, ada yang penuh. Jadi bila Imam Muslim meriwayatkan semua ketiga-tiga bahagian kisah ini, adakah Imam Muslim nak katakan bahawa kesemua lafaz yang ada dalam sahih ini, uh, sorry, hadis ini adalah sahih? Kita tengok, beliau tidak menyebutkan bahagian ujian hamba wanita dalam bab pembebasan hamba. Kita tak jumpa hadis. Di dalam bab pembebasan hamba. Tetapi dalam kitab salah kalau boleh tengok di sini kita busalah minta maaflah kecil sangat. Ada hadis Mu'abdul Hakam dan dalam kitab Al tib ada hadis Mu'abdul Hakam. Tetapi kita tak jumpa dalam bab pembebasan hamba. Kalau ulah hadis ni pada uh, dataran sahih yang paling tinggi, kenapa Muslim tak masukkan dalam bab pembebasan hamba? Itu persoalan, ya, persoalan. Dan ulama tidak ijma untuk mengamalkan semua yang berada dalam sahihain, sahih Muslim dan sahih Bukhari. Lama tidak ijma. Ibn Hajar al Asqalani dalam an al nukat ala Ibn Salah. Dia kata apa? Dia dia rot ya. Apa yang dikatakan oleh uh, An Nawawi dan juga Al Bulqi ni. Dia kata macam mana kita boleh kata bahawa ulama ataupun umat bersepakat untuk terima dan amalkan semua yang berada dalam sahihain. Dia tak setuju. Sebab dia kata ada hadis-hadis yang memang ditinggalkan, ulama tidak amalkan. Ada hadis itu, hadis itu sahih tapi tidak diamalkan. Kerana apa? kerana li wujudi mu'arid ada uh, mu'arid ada nasikh ataupun ada mukhasis ha, saya nak fokus kepada mukhasis ini. mukhasis ini adalah mufassir yang mentaksiskan makna dia, maksud dia tanpa menafikan kesahihan hadis tersebut baik, hadis Mu'ayyid bin Hakam Jalur Fulaih bin Sulaiman yang disebut oleh Ustaz uh, Salman tadi yang diriwayatkan dalam kitab Ibn Qanad kita kena terima bahawa riwayat ini juga sahih. Kalau kita guna tek, uh, teknik jamak dan bukan tarjih. Sebab saya lihat Ustaz Salman banyak guna teknik tarjih. Ulama itu salah, ulama ni salah. Dari misilap di sini, dari misalah di sana. Saya rasa tak perlu untuk kita buat macam tu. Kita boleh kata mereka betul. Mereka benar. Nanti saya akan jelaskan macam mana kita nak jamakkan. Walaupun lafaz-lafaz ni nampak macam tak sama. Tapi boleh jamak tanpa perlu kita kata yang ni salah, yang ni salah, yang ni salah. Yang ni waham, yang ni ghalak. Tak perlu. Ya? Teknik jamak lebih baik. Kemudian, Fulah ini bukan sembarangan. Ya? Dia adalah Rijal Muslim, Ibn Ma'in, Abu Hafiz, Ibn Hibban menganggapnya thiqah. Tapi ramai juga muhadisin menganggapnya da'if. Dan Ad-Darukutni mensahihkan hadis Fulah ini. So dia kata hadis Muhammad Abdul Hakam daripada Yahya bin Abi Kathir sahih, daripada Fulah bin Sulaiman pun sahih. Jadi lafaz ana Allah sahih. Lafaz man rabbuki juga sahih. Sebab kita tak kisah apa yang dijawab oleh uh, hamba wanita tu sangat. Kita nak tengok apa Nabi tanya. Lafaz Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, lafaz Nabi. Lafaz Nabi ana Allah sahih, man rabbuki pun sahih juga. Baik. Ini riwayat Ibn Qani. Kemudian hadis Mu'ad bin Al-Hakam jalur taubah Al-Ambari dalam Al-Ilal Al-Ulu dan Tuhfatul Ashraf ini menarik sikit sebab apa? sebab Ustaz Salman mengatakan bahawa dia tak jumpa sanat ya? sanat hadis ini sorry dan sanat juga sanat penuh jumpa dah oh sorry tak boleh okay. tadi saya mungkin saya salah dengar matan tidak jumpa yang saya dengar tadi sanad juga tidak ada dan juga matan. Sebenarnya dua-dua dah. Kerana apa? Kitab Al-Ulu oleh Al-Zahabi ni dia ada pentahkik yang berbeza. Manuskrip yang digunakan oleh pentahkik Syekh Al-Barraq dia jumpa sanad tu penuh daripada Al-Zahabi sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tengok ni. Ini kitab Al-Ulu lil Al Ali Al-Ghaffar. أخبرنا أبو علي بن خلال أخبرنا جعفر أخبرنا السلفي أخبرنا ابن البطي أخبرنا ابن رزقويه حدثنا إسماعيل الصفار حدثنا عباس الدوري حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا سعيد بن زيد حدثنا توبة العنبري حدثني عطاء بن يسار حدثني صاحب الجارية نفسه قال اني تيت حديث صلى الله عليه وسلم menunjukkan, menggunakan bahasa isyarat bila bercakap dengan wanita hamba itu. Baik. Kemudian hadis Umbaidullah bin Abdullah bin Utbah. Anna rajulan. Ini yang kami katakan bahawa ia lebih sahih daripada versi Muslim kerana perawi-perawinya afqah. Maka ia sepatutnya menjadi mukhasis ataupun mufassir kepada hadis Muawiyah. Kalau kita lihat seperti yang Ustaz Salman cerita kita kata, kecil sangat eh? Hadis ini datang dalam bentuk mursal dan juga datang dalam bentuk muttasil. An rajulin minal ansar. Kalau kita lihat pandangan Al Baihaqi dalam Manaqib Asy-Syafi'i, Al Baihaqi kata, "Wa in kana mursalan faruwatuhu afqah." Walaupun hadis ini mursal dia merujuk kepada yang pertama tadi anna rajulan, perawi-perawi adalah, adalah afqah undisputed dari segi kefakihan mereka. Versi yang kedua pula, an rajulin minal ansar, ia hakikatnya adalah mutasil. Bukan Musa. Kita tengok apa Ibn Abdul Bar kata. Wa hadzal hadith wa in kana zahiruhu al-inqita' fi riwayat Malik, fa innahu mahmulun 'ala al-ittisal liqa'i Ubaidillah jama'atan min as-sahabah. Wa riwayat Ma'mar zahiruha al-ittisal, kat bawah sekali. So bagi Ibn Abdul Bar hadis ini muttasil, dia bukan mursal. Hadis ini mengatakan apa? Man Soalan yang Nabi SAW tanya adalah sorry, uh, atas hadin, sorry, atas hadin. Adakah kamu bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah? Baik. Seterusnya, Daruqutni menyamakan hadis Az-Zuhri dengan hadis Aung dan mensahihkan yang pertama. Nah, ini penting eh. Sebab Ustaz Salman punya paksi penghujahan adalah kisah berbeza. Saya tidak menafikan bahawa kisah-kisah ini sebahagiannya ada yang berbeza. Bukan semua kisah yang satu dan bukan semua kisah yang berbeza. Bukan semua kisah yang satu dan bukan semua kisah yang ber yang berbeza. Kita lihat apa Ibn Kathir kata. Hadis yang sama, Ubaidullah tadi. Wa hadha isnadun sahih Wajahalatul sahabila la tadur. Hadis ini adalah hadis yang sahih dan kita tak tahu siapa sahabat itu tidak memudaratkan kesahihan hadis tersebut. Tidak memudaratkan penghujahan kita dengan dengan hadis tersebut. Baik, hadis Muawiyah dan hadis Ubaidullah. Kisah yang berbeza ataupun tidak? Pasti adalah kisah yang berbeza ataupun we are talking about ihtimal, we are talking about possibilities. Now, Tiada sebab Qat'i untuk membezakan kisah Rajul bin Al-Ansar ataupun Anna Rajulan yang diriwayatkan oleh Ubaidullah tadi itu dengan kisah Muawiyah. Bahkan, terdapat Qara'in. Qara'in, saya tak kata bukti, saya kata Qara'in. Terdapat Qara'in yang menunjukkan sebaliknya. Sebaliknya maksud apa? Menunjukkan bahawa kisah yang Nabi tanya atas hadin itu adalah kisah yang sama dengan Nabi tanya Allah di dalam hadis Muawiyah bin Al-Hakam. Apa karinah yang menyampungkan? Kita lihat. Imam Ahmad masukkan hadis Mu'awiyah bin Al-Hakam di bawah Musnad Al-Ansar. Dan kalau kita lihat senarai orang-orang yang berada dalam Musnad Al-Ansar itu memang orang-orang Ansar. Dan kita lihat dekat situ ada Mu'awiyah bin Al-Hakam. Jadi di sana memang ada kemungkinan Mu'awiyah bin Al-Hakam ini dianggap sebagai Ansar. Walaupun kemungkinan bukan Ansari total. Sebab ada sahabat-sahabat yang bukan total Ansari tapi dinisbahkan kepada Ansar. Nanti saya akan bawakan beberapa nama. Dan klasifikasi ini dilakukan oleh Imam Ahmad sendiri. Imam Ahmad yang arahkan anak dia untuk masukkan hadis ini di bawah musnad sahabat ini di dalam bab ini. Di dalam bab ini. ini dekat sebelah kanan sekali itu. An ya. hadha fi musnad fulan wa hadha fi musnad fulan. Ini anak Imam Ahmad sendiri kata. Bahawa di sana ada qarinah yang menunjukkan bahawa Mu'abdul Hakam ini kemungkinan dikelirukan dengan Rajul Minal Ansar. Nanti saya akan bawakan lagi bukti yang lain. ad ni kalau kita lihat masukkan riwayat rajulun minal ansar ini di bawah hadis Muawiyah. Dia bawa topik dia tu hadis Muawiyah al-Hakam. Tapi salah satu riwayat yang dibawa tu adalah walaupun dia tak bawa hadis tu dia bawa sanad dia adalah yang ada lafaz rajulun minal ansar. Apa kaitan Muawiyah dengan rajulun minal ansar ini? Kalau Muawiyah ni total bukan Ansari, tak ada kaitan dengan Ansar. Kenapa boleh ada perkaitan ini? Kenapa Daruqut dimasukkan? Jadi ada kemungkinan sebahagian perawi menganggap Muawiyah bin al Hakam sebagai Ansari seperti mana Amr ibn Auf al-Ansari yang bukan Ansari tapi dinisbahkan kepada Ansari dan juga Isa bin Hafiz al-Ansari yang bukan orang Ansar tapi dinisbahkan kepada Ansar. So kemungkinan itu ada. Saya saya ulang ini kemungkinan. Saya tak kata ini bukti qat'i dan pasti. Ya. Kemudian Imam Syafi'i membawa hadis Mu'abil Hakam bagi menjelaskan cara mengislamkan, sorry, untuk memeriksa keislaman hamba wanita yang ajma. Sedangkan dalam kisah tersebut tiada langsung disebut wanita itu ajma. Hadis itu tak ada sebut langsung wanita itu ajma. Saya saya setuju. Tapi Imam Syafi'i beristidlal dengan hadis ini untuk cerita tentang wanita hamba yang ajma. Kita tengok lafaz dia. Qala wa habbu ilayya an la yu'tiqa illa balighatan mu'minatan fa in kanat ajamiyatan fa wasafat al-islam ajza'atu terus dibawa hadis mu'abdul hakam bila dia cerita pasal uh, nak kafarah kena hamba wanita tu uh, mu'minah terus bawa hadis mu'abdul hakam sedangkan seperti apa yang ustaz Salman cerita tadi hamba wanita tersebut tidak tidak ajam tidak ajma tapi imam syafi'i beristidlal dengan hadis ni untuk menyokong pendirian dia berkenaan dengan wanita hamba yang ajma' Susulah so, di situ macam mereka pun menganggap ada perkaitan dua kisah ni yang hakikatnya kemungkinan adalah kisah yang kisah yang sama. Tengok lafaz uh, hadis Abu Hurairah, jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi ajma. Okey. <coughs> Baik, Imam Ahmad dan Abu Bakar al-Khallal merangkum hadis Muawiyah dan hadis Ubaidullah minta maaf typo, sebagai merujuk kepada hamba wanita yang sama dengan hamba wanita Muawiyah bin Hakam. Kita tengok hadis ni dalam kitab Sunnah Al Akhla. Ada orang tanya Imam Ahmad macam mana murjiah ni diorang menggunakan hujah hadis jariah ni untuk mengatakan bahawa iman ni cukup dengan cakap bahawa kamu beriman kepada Allah dan Rasul tanpa amal dah dikira mukmin. Murjiah memperguna hadis ni Tengok apa Imam Ahmad respon. Imam Ahmad kata apa? Annal murji'ata yaqu hujjatun alaihim. Ini semua adalah hujah ke atas mereka. Kenapa? Kenapa? Annal murji'ata yaqulun al-iman qaulun wan nabi sallallahu alaihi wasallam lam yarda minha hatta qala tu'mini nabi kaza tu'mini nabi kaza. Ini lafaz yang kedua dekat bawah sekali itu tidak ada dalam hadis Muawiyah bin Hakam. Tapi ada dalam hadis siapa? Ubaidullah. So Imam Ahmad di sini dia sambungkan dua hadis ini. Seolah-olah dia adalah kisah yang kisah yang sama. Sebab kalau tak tak kena jawapan Imam Ahmad ini. Sebab hadis Muawil Hakam semua soalan tentang iman, tak ada tentang amal. Tak ada tentang ba'ath, tak ada tentang hari kebangkitan. Baik. Imam Ahmad tengah rujuk kepada hadis apa sebenarnya? Dia ada dua kemungkinan. Yang pasti bukan totally hadis Muawil Hakam. Ada hadis lain yang Imam Ahmad gabungkan sekali. Tengok ni. Dalam hadis ini, atashhadina an la ilaha illallah qalat na'am. Qala atashhadina anni rasulullah. Kemudian Nabi tanya, atu nabil ba'sa. Ini hadis yang dirujuk. Ini yang Imam Ahmad samakan dengan kisah Mu'abdul Hakam. Kemudian saya macam ada suspicion bila saya baca hadis yang dekat bawah ni. Sebab kalau guna hadis yang dekat atas tu pun, dia macam tak merespon directly kepada murjiah. Sebab murji'ah bukan tolak hari kebangkitan. Murji'ah terima. Ada hari kebangkitan, ada syurga, ada neraka. Jadi macam mana respon Muhammad ni macam tak kena. Tapi kalau kita tengok hadis yang dekat bawah ni, yang kita lihat juga banyak sangat persamaan dengan hadis Obaidullah. Nabi tanya apa? Ada amal dekat situ. Bukan sekadar iman, ada amal sekali. Ini baru kita kata respon yang betul padu ke atas murji'ah. Sebab Nabi tidak hanya tanya tentang iman, Nabi juga bertanya tentang you solat tak? Uh, you amal tak? baru bukan murjiah. Jadi dekat situ kita tengok, ada petanda. Saya tak kata bukti pasti, saya kata ada petanda. Seolah-olah macam imam-imam besar ini menganggap hadis-hadis ini adalah kisah yang sama. Kemudian, Ibn Kathir, Al-Imam Ibn Kathir, di dalam tafsirnya uh, tafsir, ya, ketika menafsirkan ayat tentang bunuh salah, uh, katil khatab. Tengok apa dia cakap kat situ. Annahu ja'a bi amatin sauda. Rajul min Ansar ni cerita eh. Dia datang dengan hamba wanita yang hitam. Kemudian dekat bawah sikit, dia bawa hadis Mu'abul Hakam dan dia kata annahu lamma ja'a bi tilkal jariyatis sauda. Tilka ni merujuk kepada amah yang dekat atas tadi tu. Sebab makna jariah dengan amah sama. Jadi Imam Ibn Kasir di sini nak beritahu kita bahawa dua kisah ni cerita yang sama. Bitilkal jariyati sauda. Tilka ni merujuk isyaratan ila. Kalau tak dia isyarah kepada apa? Sebelum ni dia tak ada cerita pasal uh, hadis jariah. Dia mesti merujuk kepada yang datang sebelum tu. Jadi bitilkal jariyati sauda dia merujuk kepada amatu sauda kepada hadis yang diriwayatkan oleh um, Ubaidullah an rajul al-ansar. Kemudian ada isu mursal atak yang Ustaz uh, Salman tidak tidak sentuh tadi ya. Betul yang tak sentuh tadi? Okay. Mursal Atta' ni kalau kita lihat, dia adalah satu-satu versi yang menggabungkan dua-dua cerita sekali. Ada bahagian kita dengar, oh ini kisah Mu'adul Hakam ni. Lepas tu bahagian kedua, kita dengar, eh ini kisah Ubaidullah ni. Saya baca tesis Ustaz Salman dan saya berterima kasih. Banyak saya belajar. Jazakumullah khairan. Kerana uh, sedia berkongsi dengan saya. Ustaz Salman kata berlaku tadakhul. Betul? Antara dua. Kisah ni terjadi satu. Saya tak tahulah silap siapa. Tetapi bagi saya, kenapa nak kata benda ni kisah lapan? Kemungkinan Atak menceritakan the bigger picture or the whole story. Dan saya dah berikan petanda tadi pada pendirian Imam Ahmad dan sebagainya. Nanti kita akan cerita lebih tentang Muhammad Baik. Bolehkah kita kata, oh itu mursal atak. Mursal atak ni yang paling daif sekali. Di kalangan marasil. Apa kata Ibn Kathir dalam Alba... Alba... Alba'isul Hathith. Ibn Kathir kata apa? Anna marasil akibar tabi'in hujjah. Inja'at min wajin akhar wala mursal. Boleh jadi hujjah. Okey, kalau nak kata tidak sesuai, saya terima. I give you that. Tetapi hujjah tak boleh nak kata nak kata terus-terus salah. Ini silap, ini kalap. Tak. Selagi kita boleh jamak kita, kita jamak. Kemudian hadis Ubaidullah bin Abdullah bin Uqbah dari Abi Hurairah. Ini yang kita kata daripada jalur Mas'udi lah. Al-Mas'udi. Kalau nampak. Nampak. Okay. Ada lafaz manrabuki. Aina Allah man rabbuki aina Allah aina Allah ada dua lafaz man rabbuki ada tiga lafaz aina Allah mana satu yang ditarjihkan mana satu yang kita tengok ha ini kena tarjihlah ha. saya tak kata semua tak boleh tarjih ada yang boleh kita tarjih dalam sini mana yang paling sahih sekali madar dia adalah siapa al-mas'udi madarul hadis adalah al-mas'udi cuma mas'udi ni kita tahu dia ada ketika yang dia dah ikhtilaf Ikhtalat ni apa nak terjemah bahasa Melayu? Dia tidak se-sharp dululah. Waktu dia muda-muda, dia tidak se-sharp macam tu. Dari segi dhabat dia. Tidak setepat dulu. Jadi, kalau kita lihat dalam Al-Kawakibun Najirat oleh Ibnul Qayyal, sesiapa yang dengar daripada Al-Mas'udi sebelum dia ikhtalat, maka hadis dia kita boleh terima. Tapi siapa yang dengar selepas ada ada tuan dekat situ. Siapa yang dengar sebelum Abdullah bin Rajab. Tengok slide. Ada Abdullah bin Rajab punya nama tu. Dia dengar sebelum Al-Mas'udi ikhtalat. Sebelum dia uh, lah. Uh, dia punya mental capacity itu mungkin uh, kurang sedikit. Kita tengok dalam uh, jalur ini. Abdullah bin Rajab meriwayatkan hadis ini dengan lafaz apa? Man -rabbuki main yang lain mungkin kita kata uh, Yazid uh, ataupun Abu Daud adalah thiqah tetapi orang thiqah dapat hadis daripada orang yang muhtalif dia akan mengurangkan darjah hadis dia Abdullah bin Rajah thiqah dan dia dengar daripada Mas'udi sebelum ikhtilat hadis Abu Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah dari Utbah bin Mas'ud <tuh> Ini yang paling bawah sekali. Di sini masuk Abu Ma'dan al mingkari Bila saya baca tisi Ustaz Salman, Ustaz Salman kata dia tak jumpa terjemah Abu Ma'dan, tapi dia rasa dah jumpa dah Ustaz. Tadi Ustaz ada cerita. Abu Ma'dan al mingkari Ad-Darqutni kata, "Was sahih hadis Abi Asim wa ismu Abi Ma'dan Abdullah bin Ma'dan Kufi la ba'sa ba bihi." Kalau kita lihat, Abu Ma'dan ni pun dia ada dua lafaz. Satu, "Man rabbuk lagi satu, Aynallah. Pelik tak sahabat-sahabat? Kita fikir sama-sama. Katalah kita terima semua hadis yang ni kisah yang berbeza. Katalah kita terima begitu. Semua hadis ada lafaz paling tidak dua lafaz. Aynallah mandrabuki. Ada yang ada tambahan atas syahidin. Semua. Mu'abdul Hakam yang cerita. As bin al Asyarid bin Suwaid. Abu Ma'idan al-Minqari. Al-Mas'udi. Semuanya. Kalaupun kita anggap semua kisah yang berbeza. Semuanya ada perbezaan lafaz tu. Pelik. Kalau berlaku dalam satu dua cerita okey, tapi kenapa dalam semua kisah ada perbezaan ini? Walaupun tak semua pada dataran yang sahih. Saya akui benda tu. Tapi kita harus bertanya soalan ini. Adakah mudah-mudah kita boleh kata oh perawi salah, perawi salah? Adakah begitu? Cari yang terbaik. Daruqutni dalam ilalnya mensahihkan lafaz manrabuki. Ha. Hadis Abu Ma'dan Ma ni, Kali dua kan, mandrabukin dengan ayat Allah kan? Darukutni mahasahai kan? Mandrabukin. Hadis Syarif bin Suwait. Dan hadis Kak bin Malik, Ibn Omar dan Ibn Abbas ini, saya tidak mahu bincang panjang sebab saya ada poin lain untuk sampaikan. Sebab Kak bin Malik, Ibn Omar dan Ibn Abbas ini, Ustaz Salman juga di dalam tesisnya yang saya baca, kita kata, daiflah kita tidak berhujah dengan hadis-hadis ini. Ya? Baik. Jika diterima, kisah Muawiyah dan yang lain-lain adalah kisah yang berbeza. Lafaz Ainullah tetap bukan lafaz yang asah. Lafaz Ainullah riwayat sahih, Hilal ada pesaing yang sahih juga dari hadis Fulaih dan Tawbatul Amberi. Tambahan itu ke semua hadis jariah yang lain, riwayat yang paling sahih, jika ia sahih, adalah sama ada atas hadin atau menerbuki dan bukan anna Allah. Kalaupun kita kata bukan semua empat-empat ni yang paling sahih adalah uh, selain anna Allah, tapi kebanyakan yang paling sahih yang lebih sahih adalah lafaz selain anna Allah. Baik. Datang persoalan, macam mana kita nak jelaskan perbezaan lafaz dalam kesemua kisah-kisah riwayat hadis jariah ini? Ustaz kata jamak jamak tak nak tarjih susah nak tarjih macam mana nak jamak kan lafaz dia berbeza-beza Lafaz-lafaz ini jauh dari segi bunyi tapi berkait atau sama dari segi makna bunyi dia nampak jauh tetapi makna dia kita kata dia macam dekatlah sebab mereka sedang menterjemahkan bahasa isyarat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Adakah kita nak kata kesemua perbezaan lafaz ini berlaku kerana waham dan silap perawi apa penjelasan paling harmonis yang boleh menjamakkan perbezaan-perbezaan ini? Hanya ada satu medium komunikasi yang boleh menyebabkan perbezaan lafaz tetapi mengekalkan maknanya, iaitu bahasa isyarat. Sebenarnya, kejadian ini berlaku dalam bahasa isyarat. Itu pendirian kami. Dan saya tidak kata kata'i. Saya kata, saya cenderung. Dan sahabat-sahabat kami yang melakukan kajian, kita cenderung ke arah itu. Baik, apakah karina? Apakah faktor-faktor uh, yang menyokong pendirian itu? Hamba-hamba wanita yang dibawa tidak boleh berbahasa Arab. Kita tak nak kata dia orang bisulah. Kita kata dia orang tak boleh bahasa Arab. La tusih ajamiyah ajma. Kalau saya, sama mungkin kata hadis Muhammad bin Hakam tak termasuk. Ini cerita lain. Tu saya dah kata tadi. Ada qara'in yang menunjukkan bahawa dia lagi sayang sama. Ya. Jika boleh, mengapa para sahabat perlukan Nabi untuk periksa iman? Nah, ini satu soalan juga. Kenapa mereka nak perlu bawa hamba-hamba wanita ni untuk minta Nabi periksa? Mereka tak boleh periksa sendirilah? Sebab pertama yang datang adalah sebab mereka tak tahu macam mana nak check dia beriman ke tidak. Sebab dia ajma. Sebab tu mereka bawa jumpa Nabi, Nabi macam mana nak check ni. Macam mana nak tahu dia beriman ke tidak. Tengok sahabat-sahabat lain masukkan orang ke dalam Islam tanpa perlu bawa jumpa Nabi pun. Saya nak berbakar sedik, bawa ramai para sahabat masuk Islam. Tak perlu bawa jumpa Nabi satu-satu. Tak payah. Atau nak periksa iman, tak perlu. Jadi itu soalan. Kemudian, <coughs> Imam Syafi'i membawa hadis ni bagi menjelaskan, okay, ini saya dah kata tadi. Okay. Wanita itu ajma'. Kemudian Imam Syafi'i terus bawa hadis Mu'awiyah binul Hakam. Dan sejurus Imam Syafi'i bawa hadis Mu'awiyah bin hakam dia terus cerita pasal bahasa isyarat. Interesting tak? Dia terus cerita pasal bahasa isyarat. Macam mana nak check hamba wanita dengan bahasa isyarat. Dalam awal dia kata ajma, dalam hadis tu tak ada sebut pun ajma. Iman Imam Syafi'i faham hadis Muawiyah Hakam ni sebagai wanita itu ajma. Dan yang lebih menarik, selepas Imam Syafi'i membawa hadis Ainullah, dia tetap terjihkan atas syahidin. Tanya nak cek iman seseorang tanya dengan atas syahidin wa wasuf al Islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah nak buat orang masuk Islam atau nak cek keislaman dia wasuf wasuf ni umum boleh termasuk nak masuk Islam ataupun nak cek keislaman adalah dengan syahadah pelik dia bawa hadis muabul hakam ainallah tapi imam syafi'i seolah-olah macam kata tapi kita pegang kepada atas syahidin Beberapa riwayat hadis Al-Mas'udi memang mengatakan bahawa wanita hamba itu adalah ajma ataupun ajamiyah. Dan dia jawab dengan bahasa isyarat. Dan hadis Mu'abdul Hakam, riwayat Taubah al Lombari, bahawa Nabi SAW sendiri menggunakan bahasa isyarat. Ini kita dah cerita tadi. Okay? Nabi SAW sendiri menggunakan bahasa isyarat dalam riwayat Taubah Al-Am Al-Ambari. Ini semua rijal uh, ni. Kita, saya macam, ya. Boleh mudah kita nak kata bahawa syaf? Sedangkan ada jalan untuk kita jamak sebenarnya. Supaya tak salahkan dua-dua. Ataupun, sorry, tak salahkan salah satu. Hadis Mu'ayyam Abdul Hakam, riwayat Taubat Al-Amari, bahawa Nabi... Okay. Okay, mungkin ada yang macam macam mana Ustaz boleh sampai ke situ. Kan. Kita tengok eh, bahasa isyarat. Ni kita buat demo sikit lah. Ya mungkin bagi sebahagian akan anggap benda ni uh, jenaka ataupun kelakar. Saya tunjuk macam ni. Apa tafsiran ustaz sama? Ataupun apa tafsiran sahabat-sahabat yang berada di sini? Boleh bawa banyak makna tak? Boleh maksud awak adalah saya, awak bersama dengan saya, awak dalam hati saya, macam-macam. Macam-macam. Jadi hadis isyarah ni mustafhiman man fis sama. Kita cuba bayangkan macam mana berlaku bahasa isyarat itu. Famadda an-nabi SAW alaihi wasallam yadahu ilaiha wa asyara ilaiha mustafhiman man fis sama. Boleh jadi begini. Boleh jadi begini. Boleh jadi begini. Sama semua pergerakan. Tapi boleh bermaksud Tuhan kamu siapa? Man robuki. Betul tak orang tunjuk Tuhan macam ni? Man robuki. Sama pergerakan dia. Ataupun Aina Allah boleh jadi. Saya tak kata mustahil. Saya kata boleh jadi. Ataupun atas an la ilaha illallah boleh tunjuk macam ni. Kau terima tak Tuhan tu satu? Atau yang dekat atas tu satu? Ustaz so, Nur kata atasnya ni dah, dah, dah menerima. Tapi atas tu atas. Nanti kita jelaskan atas apa maksudnya. Jadi itu demonstrasi dia supaya kita dapat fikirkan bersama. Dan dua perkataan ini memang ada digunakan oleh perawi-perawi hadis untuk merujuk kepada yang satu lagi. Ustaz, tapi lafaz hadis tu kan qala dan qalat. Mana boleh tiba-tiba kata bahasa isyarat ni? Kita nak kena tahu bahawa perawi hadis kadang menggunakan asyara dengan qala ni untuk merujuk kepada satu sama lain. Jadi jika berlaku dalam bahasa isyarat, maka kedua-dua lafaz qala dan asyara adalah benar. Namun jika berlaku dengan perkataan, maka hanya lafaz qala sahaja dikira sebagai penyampaian yang benar. Maka lafaz qala dan qala tidak menafikan ia berlaku dalam bahasa isyarat. Apatah lagi jika ada riwayat lain yang menunjukkan bahawa bahasa isyarat memang digunakan. Kita ambil contoh. Hadis Sufyan bin Ubaidil Abdullah <tuh> Al-Thaqafi. Ada kita tengok ada dua Uh, riwayat. Daripada Tirmizi, daripada Ahmad. Yang satu kata Thumma qala hadha. Satu riwayat Nabi kata ini, Nabi tunjuk pada lidah dia. Perawi kata qala. Lagi satu riwayat Nabi tak kata qala. Fa asyara bi yadihi ila lisani. Qala kat situ perawi yang cakap. Ya, fa asyara bi yadihi. Nabi tak cakap ini. Nabi hanya tunjuk dengan tangan. Ini dalam salah satu riwayat benda ni dihilangkan. Tak ada. Sebab makna dia kekal. Makna dia sama. Kita faham. Satu lagi. Hadis Nabi. Uh, Berkenaan lelaki yang bertanya. Nabi SAW di jamrah pada hujjatul wadab. Dia ada buat silap. Ada riwayat kata Nabi just tunjuk dengan tangan saja. Fa'au ma'ai biyadihi. Tak apa. It's okay. No problem. Dalam riwayat lain. Perawi kata. Qala la haraj. Nabi cakap. No problem. So mana satu? Nabi beri isyarat, no problem. Ataupun Nabi cakap, ataupun kedua-duanya sekali. Jadi lafaz Qala dan Asyara ini digunakan untuk merujuk kepada satu semalang dalam beberapa hadis yang kita baca. Baik. Bagaimana salaf dan ahli hadis memahami hadis jahariah? Kami isbatkan apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala isbatkan berdasarkan makna yang diinginkan Allah dan Rasul. Ala muradillah wa ala muradi Rasulillah. Nuthbit. Sebab ada yang menuduh, oh, syairah ni mu'atil, kamu tolak. Allah kata, istawa ala al kamu tolak. Tak, kami isbat apa yang Allah kata, apa yang Nabi SAW kata. Tetapi ala muradillah wa ala muradi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Termasuklah Allah istawa ala al-arsh, al-ali, al-qahir, fauqa ibadih, fis sama. Tak ada masalah. Dan makna yang kami isbatkan adalah ulu wa fauqiyah al makanah wal ma'nawiyah. Bukan hissiyah makaniyah. Itu pendirian kami. Dan melalui isti'ab penelitian secara menyeluruh kepada hadis-hadis dan ayat-ayat Al-Quran Nas, wahyu daripada Allah daripada Rasulullah SAW berkenaan dengan Allah kita dapati bahawa Allah Subhanahu Wa Taala wujud tidak bertempat bila kita ambil kira hadis, uh, ayat istiwa Allah kata uh, Fauqa ibadi Hadis-hadis nuzul Allah qibala wajhi Siapa tengah solat, Allah dekat depan dia Arah depan dia Ataupun bainahu wa bainal qiblah Dan Ayat-ayat uh, dan hadis-hadis ma'iyah Inna Allah ma sabirin Ma'a Dan mengambil kira hadis berkenaan dengan Allah lebih dekat uh, Sorry <coughs> Allah lebih dekat dengan kamu daripada Urat leher kamu dan bila kamu sujud, kamu lebih dekat dengan Allah Subhanahu Taala ketika kamu sujud. Bila kita istiak, lihat semua ini secara menyeluruh. Maka ayat syairah wal maturidiyah kami rumuskan Allah Subhanahu Taala wujud tanpa tempat. Contoh aplikasi kaedah itu oleh alim salaf Imam Abu Hanifa dalam kitab akidah al fiqhul absat. Menarik sekali kita lihat sahabat-sahabat. Dan kalau nak faham pun di syairah, fahamkan betul-betul apa Imam Abu Hanifah cakap. Dalam fiqhul absat Imam Abu, Hanifah Ithbatkan hadis Aynallah Dia kata Siapa yang kata Aku tak tahu Tuhan dekat langit ke Tuhan kat bumi Kafir Sebab apa? Dia ithbat Fisama Fisama ni. Jangan tolak ayat itu Jangan tolak hadis itu Tapi jangan ambil sini saja Awak ambil sini saja Awak akan salah faham Awak akan tergelincir Dengan kefahaman Imam Abu Hanifah yang sebenar Dalam kitab yang sama Kita lihat Ini Imam Abu Hanifah Salaf yang ada Salafiyun. Ni salaf. Tengok apa Imam Abu Hanifah kata. Kita isbatkan sifat-sifat Allah bila kaif. Bukan ada kaif tapi kita tak tahu. Tapi bila kaif. Kemudian dekat bawah dia kata, Qultu ara'ita law qila aina Allah ta'ala. Kalau ada orang tanya aina Allah, wahai Imam Abu Hanifah, macam mana? Yuqalu lahu kana Allah ta'ala wala makana qabla an yakhluqa al-khalq. وكان الله تعالى ولم يكن اين ولا خلق كل شيء وهو خالق كل شيء صريح امام ابو حنيفه منافقان لمكدان دي من يثبت كان حديث اين itu yang kami buat kami isbatkan hadis itu sahih tetapi jangan isbatkan makan untuk الله سبحانه وتعالى yang kami pegang الله هو الاعلى وانه في السماء ولكنه منزه عن المكان والحيز Ibn Hibban. Hadis jariah dimasukkan ke bawah bab apa? Zikru isbatil iman lil muqri bi syahadataini ma'an. So, point utama dia adalah nak faham hadis jariah, awak kena tengok hadis-hadis syahadah atau syahidin. Sebab itu, Imam Ibn Hibban masukkan hadis ni dan dia tengok bab dia apa? Bab dia tentang syahadah bukan ayin Allah. Al-Bayhaqi saya rasa semua dah makruf tentang pegangan al-Baihaqi. Aina Allah bukan untuk isbatkan tempat bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini muhaddis yakni. Kemudian al Imam An-Nawawi ada dua pendekatan tafwid ataupun takwil. Tafwid tafadhal. kata ustaz, saya terima apa Allah cakap, saya tak tahu apa makna dia. Khalas. Itu juga pendirian al-Sya'irah yang pertama. Ada pendirian Asyara yang kedua, apabila kena tekan dengan ahli falsafah, apabila mereka nak kata pendirian kita bercanggahan, kita terpaksa untuk menjelaskan, maka kita akan guna metod takwil. Ibn Hajar al-Asqalani dalam Fathul Bari. Ibn Hajar al-Asqalani. Wasfuhu bil'ulu min jihatil ma'na. Ia'ni ya ulu ma'nawi, bukan ulu hissi. Ini pegangan Ibn Hajar al-Asqalani. So sahabat-sahabat yang mengatakan ini adalah akidah mu'atilah, kamu hati-hati. Saya tak kata di sini, perlis okey, Alhamdulillah. Tapi ada sahabat-sahabat kami yang kata asyairah sembah Tuhan yang tidak wujud. Itu saya tidak akan boleh terima. Berkawanlah dengan kami siapa nak berkawan, berpisahlah dengan daripada kami siapa nak berpisah. Tapi bila diucapkan asyairah sembah Tuhan yang tidak wujud, itu adalah kenyataan yang silap. Imam Al Nawawi, Ibn Hajar al-Asqalani, berpenggangan dengan pendirian kami. Kalau tak terima tak ada masalah. Kalau tak setuju tak ada masalah. Tapi jangan kata kami sembah Tuhan yang tidak wujud. Jangan kata itu akidah ta'til ta ataupun akidah jahmiah. Ada banyak lagi slide. Saya sudah <tid> tidak cukup masa. Saya juga terima kasih. Jazakumullah khairan jazak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menarik perbahasan hadis yang dikemukakan oleh Ustaz Nodros. Dah pukul 10.10. .10. Kita akan break lagi 5 minit insyaAllah untuk pergi seterusnya ke sesi bidasan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan memulakan sesi bidasan dalam masa terdekat dalam tempoh beberapa saat lagi. Okey. Sila kembali ke tempat duduk masing-masing. InsyaAllah. Jadi uh, saya menjemput Ustaz Salman untuk memulakan bidasan selama 20 minit. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya terus nak jawab beberapa persoalan lah sebelum saya pergi kepada apa yang saya telah, selesaikan. Pertama sekali, kalau nak dikritik kalau nak dikritik Hilal bin Abi Maimunah berdasarkan perkataan Abu Hatim. Semua yang belajar ulum hadis tahu di kalangan nukat ada yang mutasyadidin, ada yang mutasahilin, ada yang berada di pertengahan. Ini mesti diambil yang atibar. Abu Hatim adalah salah satu di kalangan yang mutasyadidin dalam dalam dalam, dalam menilai hadis sebab itu Ibn Hajar dan Az-Zahabi dan juga Al-Mizzi yang datang selepas itu mereka menilai secara menyeluruh dan Hilal bin Abi Maimun ini dipuji oleh Daruqutni Maslamah dan sebagainya jadi apabila Abu Hatim berbeza dengan para ulama yang di pertengahan biasanya pendiriannya itu akan dinilai semula sebab kalau begitu ramai rawi yang dilemahkan oleh Abu Hatim sebab pengkategorian begini memang ada mutasyaddidi mutasahilin dan orang yang pertengahan dan kata az-zahabi apabila Abu Hatim kata syekh yuktab hadithu bukan az-zahabi kata bukan hujah tapi az-zahabi kata bukan hujah di sisi Abu Hatim tapi az-zahabi sendiri bukan memegang pandangan itu kerana dia adalah salah seorang yang linian dalam menilai hadis yang kedua uh, mungkin antara faktor kelemahan hilal kata Ustaz Nodros kerana hilal uh, dia tersilap dia yang tersilap menamakan mungkin dia tersilap sebagaimana kata Ibnu Abdul Bar tapi kemungkinan ini, kemungkinan ini tak kuat kerana semua orang lain yang meriwayatkan daripada daripada Muawiyah bin Hakam semua rawi lain selain daripada Imam Malik meriwayatkan dengan nama Muawiyah bin Al-Hakam Imam Malik sahaja yang meriwayatkan dengan nama Umar bin Al-Hakam maka kebarangkalian yang lebih kuat adalah ini kesalahan Imam Malik sebagaimana yang disebut oleh Ibn Abdul Bar sendiri ijma ulama dan Asy-Syafi'i sebut Because Imam Malik tersalah dalam tiga nama bukan nak melemahkan Imam Malik tapi ini bukan poin untuk melemahkan Hilal bin Abi Maimunah kerana semua murid-muridnya meriwayatkan dengan nama Muawiyah bin Al-Hakam kecuali Imam Malik rahimahullah. Yang ketiga, Imam Muslim tidak meriwayatkan hadis ini dalam bab memerdekakan hamba hanya dalam bab solat. Manhaj Imam Muslim kita tahu dia tidak mengulang-ulang hadis. Bukan dia mengulang-ulang hadis seperti Al-Imam Al-Bukhari dan ulama lain memasukkan hadis ini dalam bab iman. Ibn Khuzaimah memasukkan dalam kitab Tauhid, Imam Syafi'i disebutkan oleh Ustaz Nawawi sendiri memasukkan dalam bagaimana imtihan jariah yang yang tak boleh bercakap dengan cara itu. Ertinya, tidak memasukkan hadis ini dalam bab iman bukan bererti bahawa lafaz itu dilemahkan oleh imam muslim apatah lagi Ibn Abdul Bar bila merumuskan hadis ini katanya orang yang paling ahsanun nasiakan li hadis uh, uh, Muawiyah bin Al-Hakam adalah Hilal dan yang paling paling ahsanun nas daripada hadis Hilal adalah Yahya jadi ini jelas menunjukkan dan kalau nilai hadis tu hadis ni dipotong-potong ramai orang rewayatkan sedikit-sedikit Abu Salamah sedikit Fulaih sedikit Malik sedikit yang paling komprehensif adalah hilal adalah Yahya bin Abi Katsir. Sebab itu kata kata uh, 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 Ibn Abdul Bar apabila berlaku perbezaan di sini ahsanun nasiyak adalah Yahya bin adalah Yahya bin Abi Katsir. Uh, uh, Seterusnya bila dikatakan yang penting soalan Nabi. Soalan Nabi yang penting. Bukan sahaja soalan confirmation Nabi SAW juga penting sebab dalam riwayat Fulaih kalau nak menerima riwayat Fulaih itu Nabi tanya Man rabbuk siapa Tuhan kamu? Hamba itu jawab allazi fis sama. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, Nabi benarkan dia dan suruh merdekakan dia. Ini dah wayak fulaih. Saya bukan suka tarjih. Saya bukan suka tarjih. Tapi lafaz mana yang benar apabila Malik dan Yahya bersepakat di atas satu lafaz dan fulaih datang membawakan lafaz yang sedikit berbeza, maka lafaz Malik dan Yahya itu lafaz yang benar. Fulaih di sini berlaku tasarruf ruwat. Clear dua orang bercanggah dengan satu. Apatah lagi katanya kenapa tak pegang riwayat uh, uh Taubah Al-Ambari. Riwayat Taubah Al-Ambari memang tertolak. Tak ada dalam satu kutub sitah pun. Tak ada dalam mana-mana musnad. Tak ada dalam muatak. You tak boleh kata tak apalah bersangka baik dan terima. Mana boleh hadis yang ada dalam kitab ulu datang selepas 800 hijrah. You pergi letak dan compare kata hadis ini mentafsirkan 20 hadis yang ada dalam kitab. Hadis yang ada dalam 20 kitab hadis tadi. Ini bukan ulum hadis. Ini main tampal sesuka hati, ini bukan persangkaan baik. Kalau hadis itu tidak dijumpai pada kitab musnad yang awal, kata, sebagaimana disebutkan oleh Imam oleh Imam asy itu tanda hadisnya rajs. Apatah lagi dia bercanggah. Dan apatah lagi clear di sini. Saya dah sebutkan tadi, Taubah bukan murid utama atak kalau nak dibandingkan dengan Hilal bin Abi Maimunah. Ini bukan bab kita boleh pilih suka hati, boleh tampal, tapi ada disiplin yang mesti dipatuhi. Seterusnya, Apabila dikatakan bahawa Imam Ahmad meletakkan hadis ni hadis Yahya hadis Muawiyah bin Al-Hakam dalam musnad dalam musnad ahli Madinah artinya dia ansar sebagai orang ansar. Imam Ahmad juga dalam musnad Ahmad meletakkan dia dalam di bawah makiyin. Boleh cek cetakan risalah yang saya cek tadi Imam Ahmad meletakkan dia di kalangan makiyin juga. Jadi meletakkan di sini ada beberapa konsiderasi Bukan sekadar diletakkan itu, terus mengatakan dia orang Ansar. Satu. Yang kedua, tentang Daruq Kutni. Daruq Kutni bukan bahas pasal Muhajirin ke Ansar. Daruq Kutni membahaskan hadis daripada Atak bin Yasar. Dan hadis Muawiyah daripada Atta bin Yasar. Ada riwayat lain daripada Taubah yang syahs, Sebagaimana disebut ya disebut sendiri oleh Darul Qutni. Riwayat yang paling betul adalah riwayat Yahya bin Abi Qasir dan juga Fulaih tadi. Fulaih hanya perbezaan sedikit lafaz. Darul Qutni sedang membahaskan hadis Atta. Kerana hadis an sahibi jariah nafsiha ini datang daripada Atta juga. Sebab itu dia letak dalam satu bakul. Bukan kerana dia nak kata Muawiyah bin Al-Hakam ini ansar. Cek balik tajuk yang diletakkan oleh Attaq bin Yasar. Dia membahaskan hadis yang diwayatkan daripada Attaq. Itu yang disebutkan oleh darah kutini. Seterusnya, apabila dikatakan bahasa isyarat menyelesaikan masalah, ini saya akan sebut sekali lagi dalam pembentangan saya. Saya rasa saya akan masuk terus kepada pembentangan. Masih lagi menjawab persoalan. Kata Ustaz Nandurus bahasa isyarat akan menyelesaikan semua masalah. Saya kata bahasa isyarat tak boleh selesaikan masalah. Kenapa tak boleh selesaikan masalah? Bahasa isyarat ini datang daripada jalan Abdul Rahman Al-Mas'udi. Tadi dia, dia cuba untuk tarjih juga. Baik, masalahnya, riwayat Abdul Rahman Al-Mas'udi ini daripada Abu Hurairah, madarnya bukan sekadar pada Al-Mas'udi, madarnya juga pada Ubaidullah. Al-Mas'udi mengambil dari Ubaidullah dan yang lebih kuat daripada Ubaidullah dipersetujui oleh, oleh Ustaz Nodros adalah apa yang diriwayatkan oleh Malik, Yunus, Ma'mar Ma daripada Zuhri, daripada Ubaidullah itu lebih sahih dan di situ ada lafaz atumini nabil ba'fi ba'dal maut nak buat bahasa isyarat macam mana ini bukan pasal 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 pilih sesuka hati kita. Ini clash di antara madar yang sama iaitu Ubaidullah. Apabila bercanggah dua riwayat, satu kata bahasa isyarat sahaja, satu lagi didatangkan dengan persoalan yang detail, tiga persoalan utama, riwayat yang lebih kuat mesti didahulukan. Jamak bagus, tapi jamak mesti menilai kepada persamaan. Riwayat Ubaidullah ini lebih dekat dengan riwayat Abu Hurairah. Kenapa? Kerana berkumpul pada Ubaidullah yang riwayat Malik yang dikatakan lebih kuat tadi, dia lebih hampir dengan Abu Hurairah sebab berkumpul pada Ubaidullah. Riwayat Muawiyah tak ada kena mengena, Ubaidullah tak termasuk dalam tu. Sebab itulah Ibn Abdul Bar kata ahsanun nasiyakan li hadal hadis adalah Yahya bin Abi Katsir. Seterusnya Lafaz soalan yang panjang saya telah sebutkan tadi yang tak ada penyelesaian. Ini penting, saya rasa menarik sebab dalam pembentangan Ustaz Nur sebelum ini, dia menunjukkan yang riwayat dalam Musannaf Abdul Razak ni adalah Atha bin Yasar dua dalam pembentangan beliau. Riwayat itu katanya sahih tapi lafaz yang berbeza iaitu atas hadin Allah ilaha illallah dan riwayat Abdul Razak lebih sahih daripada sahih Muslim katanya dalam dua pembentangan. Ada ulama yang kata demikian. Tapi saya berbesar hatilah selepas baca tesis saya Uh, Ustaz Nantara ubah pandangan. Ini bukan Atak bin Yasar. Ini Atak bin Nabi Rabah. Jadi saya pun tak jadi nak kritik. Saya, saya tahu daripada mana datang kesalahan tu. Kesalahan tu kerana Ustaz Nantara terus, taklid Hasan Saqaf Dia yang kata riwayat ini adalah riwayat daripada daripada Atak bin Yasar. Sebenarnya salah. Sebab Ibnu Juraish mengambil daripada Atta' bin Nabi Rabah. Bukan daripada Atta' bin Yasar. Tapi seterusnya yang saya nak tunjukkan, kata Ustaz Abdul Rahman, kenapa tak campur saja? Boleh campur. Ini bukan masalah campur. Ini bukan masalah kata Ibnu Kasir kalau kibar tabi'in uh, uh, tabi'i meriwayatkan hadis dengan jalan mursal terima sahaja. Bukan. Hadis ada seninya. Setiap rawi ada profil dan ada tabiatnya yang diketahui. Go deeply into Atta' bin Nabi Rabah. Atta' bin Nabi Rabah meriwayatkan hadis ini secara mursal. Satu. Atak bin Nabi Rabah yang kedua kata Yahya bin Sa'id Al-Qattan, mursal Atak bin Nabi Rabah adalah lemah. Kata Ahmad bin Hanbal, mursal yang paling lemah sekali, okey, laisa fi mursalat adhaf bi mursal Hasan wa Atak bin Nabi Rabah. Kalau Atak bin Nabi Rabah dia thiqah. Kalau diriwayatkan sanad bersambung terima, dia thiqah. Tapi kata Imam Ahmad, kalau dia diriwayatkan secara mursal, itu paling lemah. Why? Ada sebab. Kerana setiap rawi ada profil. Kerana Atta' bin Abi Rabah di, uh, dikenali sebagai orang yang dia mengutip ke semua sanat tanpa memisahkannya, idrash sanat uh, matan situ dan sini dan sampaikan hadis. Sebab itu Imam Ahmad kata dia paling lemah. Kalau Atta' meriwayatkan dengan mursal. Dan di sini ada contoh kesalahan itu dilakukan oleh Atta' bin Abi Rabah. Bukan nak mengkritik muhadisin tapi this is science of hadis. Kalau tengok hadis Atta' bin Abi Rabah, di sana ada lafaz fasakka rajulun jariyatah. Dari mana mana datang lafaz ni? Lafaz ni datang daripada hadis Muawiyah bin Al-Hakam. Okey, dia tanpa hamba dia. Kemudian ada lafaz atas hadin alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Daripada mana datang lafaz ni? Lafaz ni datang daripada hadis Abu Hurairah. Betul? Hadis Abu Hurairah yang kita sebutkan tadi. Kemudian wa annal jannata wan nar haq. Daripada mana datang lafaz ni? Lafaz ni datang daripada hadis Ubadah bin Samit yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kemudian disebutkan juga di sini fa an yu'tiha lin nabi sallallahu alaihi wasallam lafaz ni tak ada dalam mana-mana riwayat. You lihat sendiri kata Imam Ahmad be careful atau kalau riwayat mursal dia campur matan datuk masuk dalam satu dan di sini ada bukti jelas atau campur matan masuk dalam satu ini yang dilemahkan. Dia bukan pasal bersangka baik. Tak, bukan pasal bersangka baik. Profil muhadisin mesti dikenali sebagaimana mereka disebut oleh para muhadisin. Seterusnya, ini untuk membantah pembentangan awal Ustaz Nadrus yang dia kata Atok ni adalah Atok bin Yasar. Ini memang tertolak betul. Dan hadis yang dikatakan Muslim tadi tu, kononnya Malik lebih kuat, kononnya Darimi boleh kuat, Fulaih boleh diambil untuk membantah hadis ini. Sebenarnya hadis ini bukan sahaja diriwayatkan oleh Imam Muslim, tapi diriwayatkan oleh kesemua ini. Abu Daud, Ahmad, Muslim, Malik, Syafi'i, Ibn Nabi Syaibah, Abdul Razak, Abu Daud, uh, uh, Abu Daud, Al-Tayalisi, Darimi, Nasai, Tahawi, Ibn Khuzaimah, Lalakai, Ibn Jarud dan seterusnya hadis Ainallah dengan jalan Malik dan juga Yahya bin Abi Kathir diriwayatkan sebagai hadis yang paling masyhur. Malik meletakkan disiplin dalam kitab Malik, Ibn Hazmin menyebutkan dalam kitab Malik, kalau diriwayatkan secara bersambung, itu sahih. Tapi kalau diriwayatkan secara mursal itu belum tentu. Ada beberapa hadis mursalnya tidak sahih. Hadis Ubaidullah bin Abdullah yang dikatakan lebih sahih tadi dalam riwayat Malik diriwayatkan dengan mursal. Hadis Muawiyah bin Hakam yang Malik namakan Omar bin Hakam diriwayatkan dengan bersambung. Jadi ini menunjukkan bahawa kalau nak bandingkan kedua-duanya, riwayat Muawiyah ini lebih tepat. Sebab tuan-tuan kalau baca hadis tu, riwayat Yahya bin Abi Qasir, peristiwanya sangat terperinci daripada awal sampai akhir. Kalau nak anggap dia peristiwa yang sama, di mana berlaku tasarruf urwat pada riwayat-riwayat yang lain. Yahya bin Abi Qasir, sahibil jariah nafsi. Kua, dia sendiri. Dan uh, uh, Muawiyah adalah tuan kepada jariah. Yahya meriwayatkan hadis secara penuh. Lafaznya lah yang diutamakan sebagaimana disebut oleh Ibn Abdul Bar. Seterusnya, kalau kita nak masuk hujah akal, tadi Ustaz Naqturah kita kita tak boleh terima kalau orang kata, asy'irah menyembah Tuhan yang tak ada. Begitu juga kalau kami tak boleh terima orang buat main dengan akidah kami. Kamu sembah apa? Tuhan tengah-tengah, tembus Tuhan pergi ke Kaabah. Kami pun tak boleh terima penghinaan begitu. Seriously, friendly talking. We don't accept that. That is crossing the line. The line of friendship. Saya, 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 terpaksa bertegas dalam bab ni. Kita berhati-hati, jaga perkataan kita, kita hentam aswaja, kita tak hentam asyairah. Kita menerima asyairah dalam dakapan ahli sunnah wal jamaah, tapi kawan-kawan kita buat kenyataan seperti tidak menghormati kita. Tembus Tuhan sampai ke Kaabah untuk buat main-main. Sedangkan ini bukan perkataan Nabi SAW. Hadis orang yang sedang solat fa'inahu yunaji rabbahu au fa'inah rabbahu qibala wajhihi ini hadis yang sama tentang Nabi masuk masjid, Nabi nampak ada ada orang ludah, Nabi lap tu ataupun Nabi suruh seorang hamba perempuan lap dan Nabi sebutkan hadis ini. Diriwayatkan oleh Anas, diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar, oleh Aisyah, oleh Abu Hurairah, oleh oleh Abu Sa'id Al-Khudri dan juga oleh Jabir bin Abdullah. Enam orang riwayat. Hanya seorang sahaja iaitu Humaid At-Tawil yang meriwayatkan daripada Anas bin Malik mengatakan dengan lafaz fa'inna fa'inahu yunaji rabbahu au fa'inna rabbahu bainahu bainal ka'bah. Ketika itu dia sedang ber, berhadapan dengan Tuhannya menyeru Tuhannya ataupun Tuhannya berada di hadapannya dan di antara dia dan juga Kaabah. Ini perkataan siapa? Humaid At-Tawil. How do you know perkataan Humaid At-Tawil sebab ini hadis yang sama diriwayatkan oleh enam sahabat. Daripada Anas bin Malik ada dua orang, Sabit dan juga Humaid. Sabit juga ikut lafaz yang lain. Humaid sahaja yang kata di antara Kaabah dan juga kamu ada Tuhanmu. Ini perkataan Humaid, bukan perkataan Nabi. Tapi ada sahabat kita buat main perkataan ini. Oh, habis itu kamu tak boleh jawab persoalan ini. Apakah kamu terima Tuhan, tembus Tuhan kemudian sampai ke Kaabah? Kami pun tak boleh terima main-main macam ni. Fair game. Kalau dikatakan, kalau dikatakan, percanggahan, kononnya ini bercanggah dengan Allah Subhanahu Wa Taala turun ke langit dunia dua per tiga malam dengan Allah di atas arash. Selalu dibangkitkan. Kamu tak boleh jawab. Kamu tak boleh jawab persoalan ini yang dibangkitkan oleh ramai orang. Kamu sama seperti Kristian dan tak boleh jawab. Perkataan ini kita tak guna untuk asyairah. Ya, kita guna untuk asyairah. Tapi kita tidak menyerang dengan asyairah dengan seramah begitu. To be fair, to be fair. Beriman bahawa Allah di atas arash, Allah tinggi di atas semua makhluknya. Okay? Dalam masa yang sama beriman bahawa Allah turun ke langit dunia dua per tiga malam. Dan berkata, siapa yang minta aku, aku bagi ke kamu. Siapa yang minta ampun, aku ampunkan kamu. Pada kami, itu bukan contradiction. Sebab Allah bukan jisim yang macam kita, yang terikat dengan jisim. Turun mesti meninggalkan meninggalkan ulunya. Tak. Pada kami itu bukan contradiction. Pada kami itu adalah beyond comprehensive. Beyond comprehension. Akal tak boleh fikir bagaimana tapi itu bukan contradiction. Okey. Beriman bahawa Allah bukan di dalam, bukan di luar, bukan bersentuh, bukan berpisah. Pada kamu, itu beyond comprehension juga. Tak boleh dijelaskan, but not contradiction. Jadi apa beza? Pada kepercayaan salaf ada benda yang akal tak boleh tak boleh terangkan tapi kami kata itu bukan percanggahan. Pada kepercayaan asy'ariyah pula ada benda yang akal tak boleh terangkan tapi mereka kata itu bukan percanggahan. Akhirnya ini perbezaan. Apabila perbezaan ini bezanya apa? Bezanya kami akan tetap mengikut apa yang disebut di dalam nas, mengikut apa yang difahami oleh orang pada ketika nas itu diturunkan. Itu bezanya konteks Nas menyebutkan Allah Ta'ala tinggi di atas arash, kami katakan Allah tinggi di atas arash. Dan juga konteks Nas menyebutkan, Yang kata wa ta'ala ila sama'i dunia. Allah turun ke langit dunia. Apakah Allah meninggalkan arash? Tidak. Apakah Allah pada ketika itu bergerak? Kami tak sebut itu. Tidak ada dalam Nas. Kami beriman dengan apa yang disebutkan di dalam Nas. Dan kami tak kata itu contradiction. Sebagaimana sahabat-sahabat kita syairah juga tak kata contradiction Allah di dalam dan di luar. Jangan ambil hujah, oh ada orang hentam kami. Ya, yeah, ada orang hentam kamu dan ada orang hentam kami. Tapi kita tak boleh ubah orang lain. Kita boleh ubah diri kita di dalam menghormati mazhab. Itu kita boleh ubah. Seterusnya, saya Terus sebelum ni banyak sebut bahawa saya minta maaf saya emotional sikit dalam bab ni. Sebab saya nak kawan-kawan tak kawan sudah. But I'm not interested in attacking syairah. Sorry, I'm not doing that. Tapi kalau you cross the line, we have to defend ourselves. Seterusnya, banyak kenyataan Ustaz Nodros yang kata, Ibnu Khuzaimah isyaratkan semua hadis ni sebagai satu. Satu hadis yang sama. Alhamdulillah, saya syukur juga Ustaz Nodros hari ini dia datang, dia bawa ada beberapa peristiwa, dia setuju. Walaupun dalam pembentangan awal menunjukkan semua peristiwa yang sama, semua bahasa isyarat. Kata Ustaz Nodros ini, Ibnu Khuzaimah isyarat semua riwayat sebagai satu. Tak, tak betul. Kalau tengok dalam kitab Tauhid, hadis Ubaidullah sahaja. Hadis Ubaidullah sahaja ya. Satu daripada Abu Hurairah dengan bahasa isyarat, satu lagi bukan dengan bahasa isyarat. Hadis ni pun kata Ibnu Ibn Khuzaimah, wa huma ilmi hadisan la hadisan wahid. Pada pandangan aku ini dua peristiwa bukan peristiwa yang sama. Ini kata Ibnu Khuzaimah by word. Dan di hujung tu saya quote juga kata Ibnu Khuzaimah, fafhamu wala taghalatu. Tolong faham balik elok, elok dan jangan tersilap di dalam faham. Bukan saya kata ni, Ibnu Khuzaimah. Setelah dia mengatakan isyarat, isyarat bukan perkataan. Artinya orang seperti Ubaidullah bin Abdullah bin Abdullah bin Mas'ud boleh sahaja meriwayatkan dua peristiwa. Satu peristiwa tentang isyarat, satu peristiwa tentang perkataan. Ini kata Ibn Khuzaimah. Seterusnya, perkataan Daruqutni, sejak انا saya tak pasti apa yang dia maksudkan bila disebutkan Daruqutni kata uh, tak mungkin semua ini kejadian uh, kejadian yang berbeza kemudian akhirnya kata rujuk Daruqutni saya tak pasti apa maksudnya tapi bila kita rujuk Daruqutni it's clear Daruqutni memecahkan hadis ini mengikut rawi uh, rawi yang utama di bawah hadis Muawiyah bin Al-Hakam yang ada sanad uh, Taubah Al-Ambari bukan saya tarjih Daruqutni yang bawa sanad ni dan dia yang tarjih dia yang kata sahih adalah Yahya wa Fulaih Yahya wa Fulaih. Kenapa Fulaih juga dia anggap sahih? Sebab perbezaan Fulaih dan Yahya tak banyak. Bezanya adalah pada riwayat Yahya, Nabi tanya Ainallah, dia kata Fisamak. Pada riwayat Fulaih, Nabi tanya Man Rabbuk, dia kata Alladhi Fisamak. Itu sahaja bezanya. Jadi riwayat Taubah Al-Ambari ini bukan saya yang tolak. Ini ditolak oleh orang yang menyebutkan riwayat itu sendiri, iaitu Zadul Qutni. Seterusnya, Darul Qutni juga menyebutkan hadis tentang Abdullah bin Utbah bin Mas'ud dia mengatakan yang sahih di sisiku adalah hadis Abu Asim. Tadi bukan pasal Abu Ma'dan Al-Minqari, dia uh, bukan bukan Ustaz Nurul baru jumpa. Saya baru, saya kita jumpa dah. Dia bukan tentang satu Abu Ma'dan, ada dua. Saya dah sebut tadi. Di sisi Daruqutni Abdullah bin Ma'dan, bukan Abu Ma'dan Al-Minqari. Tapi di sisi Al-Hakim dia adalah Abu Ma'dan bin Qari. Jadi di sini hadis ini mungkin di sini berlaku iktiraf yang tak boleh digabungkan kerana ada pecanggahan yang besar. Seterusnya, Al-Zahabi rahimahullah juga menyebutkan bahawa hadis ini berkemungkinan berlaku lebih daripada sekali. Saya sediakan ini sebab saya fikir Ustaz Nutru akan datang dengan pendirian yang sama. Peristiwa ini berlaku sekali. Semua bahasa isyarat letak dalam bakul bahasa isyarat. Tapi apabila Ustaz Nutru datang dan beritahu mungkin dia berlaku lebih daripada sekali, maka pada saya tak ada masalah lah. Kita boleh bersedia dan tak, takkan semua bahasa isyarat saja. Kalau berlaku lebih daripada sekali, ada isyarat dengan perkataan lafaz yang panjang, maka ini menunjukkan bahawa soalan itu jelas. Atuqini nabil ba'thi bil maut. Kalau nak terima riwayat Atok bin Nabi Rabah tadi kan, tusallina khams, semayang lima waktu dah. Banyak soalan ni. Semua ini tak boleh diletakkan di dalam bakul bahasa isyarat. Seterusnya, last, bila dikatakan jangan sesatkan orang dan sebagainya, sesatkan orang berlaku di mana-mana. Boleh tengok teks Al-Bukhari daripada Yazid bin Harun yang mengatakan siapa tak beriman Allah di atas langit sebagaimana beriman orang awam, maka orang itu adalah jahmi. Yes dia kata. Tapi dalam masa yang sama Ar-Razi juga kata, oh. tengok Ar-Razi kata, "Lanun kir fitratu aktsarannas tukhayalu ilaihim sihat adzalik." Kebanyakan manusia dia fikir sama macam Firaun. Kalau dia bodoh macam Firaun, dia percaya Tuhan di atas langit sama macam Firaun. Clash. Al Razi anggap benda ni mutaqati, tak boleh kata Allah di atas arasy. Razi hentam salaf. Demikian juga Al-Bukhari membawakan teks Muhammad bin Yusuf dan juga Yazid bin Harun yang mengatakan siapa yang tolak Allah di langit, mereka tertolak. Jahmi ataupun kafir. Abu Hatim Ar-Razi kata kopi semua tempat. Semua Madinah depo kata Allah di atas arasy maka Baik. It... masih sama. Okey, alhamdulillah. Ah, uh, macam terus sedia, kita boleh terus mula eh. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz Salman kata kejap <coughs> eh. Ya. <coughs> boleh boleh. Kejadian hadis Muawiyah Dan hadis Ubaidullah adalah berbeza Kerana antara hujahan utama Berbeza Makhraj dan berbeza siak Tapi masalahnya benda ni tidak semestinya Ada hadis yang Berbeza makhraj Berbeza siak Dan sebab buruk dia bila kita baca tu Tak sama Tetapi kejadian itu adalah sama Kejadian itu adalah Adalah sama kita tengok hadis ini. Hadis di atas diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Yang kedua diriwayatkan oleh Sayyidina Aisyah. Ini berkenaan dengan seorang lelaki yang dalam lafaz yang pertama aftara fi Ramadan fi zaman Nabi SAW. Aftara ni apa? Terbuka puasa atau buka puasa? Buka puasa ni dengan macam-macam lah. Makan, minum ataupun mengadakan hubungan ataupun buat perkara-perkara lain membatalkan puasa. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada sahabat tersebut macam mana untuk bayar kafarah. Tengok hadis yang dibawa oleh Sayyidina Aisyah. Ini beza makhraj eh. Itu sahabat pertama yang merawikan berbeza. Kemudian cerita dia pun kalau kita baca sekali, kita tengok ada drama di situ. Lelaki itu datang dan kata, Eh tarok tu ya Rasulullah. Eh tarok tu aku dah terbakar ni. Aku dah terbakar dah ni. Kemudian Nabi tanya dia. Ada, ada dialog pula dengan Rasulullah SAW. Apa masalah kamu? Aku telah mengadakan hubungan kelamin dengan isteri aku daripada pagi Ramadan Kemudian Nabi SAW menjelaskan cerita dia panjang. Cerita dia, cerita dia panjang. Jadi kita lihat dekat sini ada siak yang berbeza. Makhraj yang berbeza. Tetapi Ibn Hajar al-Asqalani mengatakan bahawa ini adalah kisah yang kisah yang sama. Cuba kiaskan yang ini dengan usaha untuk membezakan hadis Mu'awiyah bin al-Hakam dan hadis Ubaidullah. Kita tengok dia lebih kurang sama. Ini bagi pendirian kami dia lebih kurang sama. Tidak ada sebab yang kat'i untuk memisahkan dua kisah ini. Dan saya dah bawa kalam-kalam Syafi'i, Imam Ahmad Al-Khalal yang memberi isyarat bahawa kisah ini adalah kisah yang Kisah yang sama. Baik. Yang kedua. Ustaz Salman tidak menjelaskan pendirian dia berkenaan dengan Abdullah bin Rajak. Riwayat Mas'udi, orang yang meriwayatkan Abdullah Mas'udi sebelum dia Abdullah bin Rajak. Kenapa Ustaz Salman dalam tesisnya tidak cerita tentang Abdullah bin Rajak? Hanya cerita tentang dua perawi yang lain yang setabakah dengan Allah bin Raja. Ini saya tanamkan persoalan. Kemudian, Ustaz Salman kata dalam tesis beliau, muka surat 30, saya masukkan tesis beliau sebab beliau berikan tesis kepada saya. Jadi saya boleh anggap bahawa itu termasuk di dalam hujah Ustaz Salman bahawa dia tidak jumpa dalam buku yang telah dicetak. Okay, tadi Ustaz Salman nafi. Ustaz Salman kata, saya tanya dua kali tadi. Ustaz Salman kata, Ustaz tak jumpa hadis ke tak jumpa sanat? Ustaz Salman kata, tak jumpa hadis saja. Tapi kalau kita buka dalam tesis Ustaz, Ustaz jelas-jelas kata bahawa Ustaz tak jumpa sanat dia sekali. Saya yang bacakan. Lem yadhkur al-zahabi sanad al-hadith ila atak. Zahabi tak sebut. Sedangkan Zahabi sebut. Ada. Di dalam kitab yang ditahkik oleh Al-Barraq, ada. Jadi maksud dia, Ustaz boleh cek hadis ni, mungkin Ustaz hanya merujuk sebahagian kitab, tapi tidak merujuk tahkik-tahkik yang lain. Dan muhakik ini merujuk kepada siapa? Ibn Nasiruddin Ad-Dimashki punya tahkik. Ibn Nasiruddin Ad-Dimashki ini, dia adalah hafiz dalam hadis, dan dia copy dia manuskrip tu daripada manuskrip tulisan tangan Al-Zahabi sendiri. Maksud dia versi tahkik dia tu adalah antara yang paling tepat sekali. Dan sanat itu ada. Sanat itu ada, hadis itu pun ada. <tuh> Jadi lafaz taubah bukan syaz tetapi mufassir. Imam Syafi'i kata wanita itu ajma' Riwayat Mas'udi menyokong wanita itu ajma' Riwayat Mas'udi mengatakan wanita itu jawab dengan bahasa isyarat. Jadi, apa yang disampaikan oleh Taubah Ambari, versi Taubah Ambari ini bukan tidak ada sokongan lain. Bukan tidak ada sokongan ulama salaf yang besar-besar seperti Imam Syafi'i yang memahami hadis itu bagaimana. Kita nak tahu macam dia orang faham. Macam mana Imam Ahmad dengan Khalal tadi faham. Dia memahami ini secara bersama. So it's very important eh, ya, kita lihat kefahaman mereka. Kemudian dalam muka surat 47 di sisi Ustaz Salman. Sebab zaman dakwa bersandarkan kalam Ibn Hajar bahawa Rajul dalam hadis Abu Hurairah Adalah Hatib bin Abi Balta'ah Sedangkan Ustaz Salman cenderung menyampaikan hadis Zuhri dengan hadis ini. Tuh tak Ustaz cantumkan. Ustaz cenderung. Ustaz tak kata confirm. Ustaz cenderung. Mengatakan ini adalah kisah yang sama. Tapi hadis Zuhri yang sahih itu ada sebut jelas bahawa lelaki itu adalah Minal Ansar dan Hatib bin Abi Balta'ah Muhajir. Ini tidak ada khilaf kepada bahawa dia adalah muhajir dia bukan ansor. Jadi macam mana Ustaz Salman boleh boleh gabung-gabungkan ni? Tadi Ustaz Salman kata saya menggabung-gabungkan saya lihat kat sini ada menggabung-gabungkan satu yang tidak boleh digabungkan. Ini juga adalah berkenaan dengan tesis Ustaz Salman. Apabila berbicara tentang manhaj-manhaj yang berbeza dalam menafsirkan ayat-ayat sifat termasuklah Fisama ini, Aynallah. Bila cerita berkenaan dengan ta'wil, Ustaz Salman bawa kalam Al-Ghazali dan Al-Razi. Saya bacakan sikit kalam ini. Kita tak apa, saya rumuskan saja. Minta maaf. Imam Al-Ghazali selepas menceritakan tentang pelampauan sebahagian Hanabilah dan pelampauan Mu'atazilah yang melampau dalam ta'wil, Imam Al Ghazali kata, Jalan tengah dia apa? Jalan tengah dia kita hanya boleh dapat daripada nur ilahi. Dengar macam kasyaf lah kan? Kita hanya boleh dapat jalan tengah itu daripada nur ilahi. Bahkan dalam statement ni seolah-olah macam Imam Al-Ghazali meletakkan nur ilahi itu lebih tinggi daripada wahyu, daripada samak. Kemudian Ustaz Salman bawa kalam Ibn Taymiyah yang mengomentari kepada kalam Al-Ghazali. Saya nak kritik Ustaz Salman, saya nak kritik Ibn Taymiyah sekali. Kerana kesalahfahaman terhadap apa yang disampaikan oleh Al-Ghazali dan Ar-Razi. Ibn Taymiyah kata apa? Hazal kalam madmunuhu annahu la yustafadu min khabari Rasul sallallahu alaihi wasallam syai' min al-umur al-ilmiyah. Dia kata Soalan Al-Ghazali nak kata bahawa hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tidak mem, boleh membawa satu ilmu yang pasti. Umur ilmiah. Karya ilmiah. Kaya yang boleh kita pegang sebagai ilmu. seolah macam Imam Ghazali nak kata, kasyaf yang akan menjadi hakim kepada Quran dan kepada Sunnah. Bukan itu yang Imam Ghazali nak sampaikan. Bukan itu sahabat-sahabat. Saya ajak kita sama-sama baca hadis berkenaan dengan Khawarij. Tengok. Masalah Khawarij siapa? Mereka ada wahyu tak? Mereka ada Quran, ada sunnah tak? Bahkan di kalangan mereka ada hafaz, hafizul Quran. Dan hebat dalam hadis. Maksudnya mereka ada sama. Ada wahyu dengan mereka. Tetapi apa yang mereka tidak ada? Yaqra'una al la yujawizu hanajirahum. Mereka baca Quran. Maksudnya mereka ada nafs. Mereka ada sama. Mereka ada wahyu. Tetapi bacaan Quran mereka tidak lepas kerungkung mereka. Maksudnya tak faham apa dia baca. Dia tidak faham apa dia baca dan dia tidak dapat hidayah, tidak dapat taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baca kalam Imam Malik yang masyhur ni. "Laisa al-ilm bikathrati ar-riwayah wa innamal ilmu binur yaqdhifuhu Allah fi 'abd." Ilmu ni bukan banyak riwayat. Tahu baca macam hadis, hafal Quran, tak semestinya orang tu ada ilmu. Kita sepakat benda ni, saya tahu. Ilmu yang sebun Allah nur yang Allah campakkan. Imam Ghazali juga guna nur. Yang khawari itu adalah nur daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak ada kefahaman yang sahih kepada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu Imam Ghazali kata. You kena ada nur tu, you kena ada taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini masalah ramai anak, anak muda hari ini. Ada Quran, ada sunnah, diletak sahih Bukhari, sahih Muslim kat rumah dia, dia ingat dia dah ada wahyu dengan dia. Yang dia go around takfir. mencampak ha? mencampakkan orang tu bidah, orang ini kafir dan sebagainya hanya kerana dia ada hadis-hadis sahih mereka tidak ada nur daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan nur ini juga bermaksud nurul akal. Imam Ghazali dalam Munkis min ad-Dalal, Imam Ghazali bercerita tentang nurul akal. Sampai satu ketika Imam Ghazali dia hilang kepercayaan kepada sumber-sumber uh, ilmu yang biasa. Kepada panca indera dia, kan? Kepada akal dia, dia mula ragu, boleh tak percaya benda-benda ni. Sebab mata boleh salah, telinga boleh salah. Kita berfikir pun kita boleh salah. Jadi dia timbul ragu. Sehinggalah dia kata Allah campakkan nur. Dan nur yang dicampakkan itu apa? Dia kembali percaya kepada al-badihiyaj ataupun al-awwaliyaj, al-aqliyah. Apa yang dia panggil sebagai axiom, axiomatic principles. Had adna akal kita semua. Bila kita kata seseorang tu berakal, dia ada minimum uh, quality of akal. So Imam Ghazali kata, aku aku diberikan cahaya itu dan ulama menjelaskan dia kembali percaya kepada akal manusia ini boleh membawa kepada kebenaran dulu dia tak percaya dia jadi percaya jadi nur ini kita kena faham dengan baik bukan imam Ghazali letakkan akal atas wahyu ini banyak salah faham sahabat-sahabat kita daripada aliran salafiah mengatakan asy'ariyah mendahulukan akal daripada daripada naq. Saya nak awak fahamkan kata-kata ahli kalam ini Fahamkan benar-benar kata-kata ahli kalam ini. Apa ahli kalam ini kata? Apabila apabila nakal ataupun Quran dan sunnah yang zonni, zonni bercanggahan dengan dalil akal yang kat'i, yang pasti kita kena dahulukan dalil akal yang kat'i. Sahabat-sahabat boleh terima tak? Jujur saya nak tengok survey. Kalau bercanggah dalil Quran dan sunnah yang zonni, yang kita tak sure maknanya dia apa. Bercanggah yang kita tak pasti maknanya dia apa. Bercanggah dengan dalil akal yang pasti. Kita kena kedepankan dalil akal yang pasti. Sahabat-sahabat setuju tak? Susah nak setuju kan? Tahu tak siapa yang cakap ni? Ibn Taymiyah. Adakah kita nak kata bahawa Ibn Taymiyah meninggikan akal di atas nakal? Tidak. Bukan itu maksud Ibn Taymiyyah. Apapun kita kena balik kepada yang pasti. Sebab kadang kefahaman kita kepada Quran dan Sunnah tak pasti. Kita tak sure. So kita kembali kepada yang pasti. Ada dalil akal yang pasti. Setuju tak ada dalil akal yang pasti? Kesemua dalil akal zonni. Parah kalau macam tu. Ada dalil akal yang kat'i. Ada dalil-dalil nafs yang zonni. Bila bertembung, kita kena dahulukan dalil akal yang kat'i. Ini bukan sahagat uh, Imam Fahduddin Al-Razi kata. Imam Ibn Taymiyah pun kata macam tu. Syekhul Islam Ibn Taymiyah pun kata macam tu. Naam, huwa Syekhul Islam bila dia melawan batiniah. Bila dia melawan perlampauan uh, tasawuf. Huwa Syekhul Islam, huwa Syekhi dalam isu ini. Tetapi apabila kalam <coughs> ini di apa ditunjukkan begitu <coughs> saya rasa terpanggil untuk untuk kritik. Kemudian Ustaz Salman juga nukil Ibn Taymiyah dalam tesisnya. Ibn Taymiyah kata, "Wa man i'taqada anna al arsya huwa al-makan, wa anna Allah fauqahu ma'a ghinahu anhu fala raiba innahu fi makanin bi hadzal it's very difficult to to wrap our heads around this statement ibn taymiyah kata apa siapa yang percaya bahawa arasy itu adalah tempat dan bahawa Allah fauqahu Allah di atas arasy itu dalam keadaan dia tidak memerlukan arasy itu tidak syak lagi maka Allah berada di tempat fi makan bihaza li'atibar. Pada perspektif itu, Allah berada pada tempat. Ini kalam bercanggahan. Ada tak, perlu sekali saya nak tanya, ada tak dalil yang mengatakan aras itu tempat? Siapa yang kata? Ada Allah kata aras itu tempat? Ada Nabi kata aras itu tempat? Makan? Mana dalil? Kemudian, ada tak dalil aras itu? Ah, sorry, dengan makna al-bu'adu al-mujarrad al Sebab saya tahu Ustaz Salman tolak makna makan yang pertama. Kita setuju. Makna makan yang pertama kita sama-sama tolak. Tak sesuai dinisbahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul Ustaz ya? dalam tesis Ustaz. Betul. Kita berbeza pada yang ini. Saya tak pasti pendirian Ustaz Salman, tapi ini pendirian Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kata dengan makna ini tak ada masalah. Hakikat yang bermasalah dekat sini, kita tak tahu hakikat Allah. Dan kita tak tahu hakikat arash. Macam mana kita boleh tahu hakikat istiwa? Ini soalan kita tak tahu hakikat Allah, kita tak tahu hakikat arash, lepas tu boleh pula kita speculate arash ni mungkin tempat bagi sebahagian orang yang percaya perkara itu. Dan isu dia adalah isu literal. Tadi Ustaz Salman ada respon. Saya tanya terima tak Allah Subhanahu Wa Taala di atas arah secara literal. Allah Subhanahu Wa Taala turun ke langit dunia secara literal. Dan Allah Subhanahu Wa Taala di depan orang yang salat secara literal saya bukan mempersendakan dan mempermainkan orang yang percaya Allah Subhanahu Taala di depannya. Wallahi tidak. Saya mempersoalkan kepercayaan orang yang kata saya percaya secara literal Ustaz. Saya tak pasti Ustaz Salman setuju ataupun tidak. Allah Alam kita boleh bincang nanti. Tapi itu yang kami kritik. Bila you kata literal, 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 dia jadi masalah pada logik dan bahasa. Yes, you may say, ini di luar kemampuan akal kita. Tak, dia ada masalah pada language. Not only akal but language, linguistic problem. Kita kena hormat, kita kena ada adab pada bahasa. Orang-orang yang meletakkan makna pada bahasa ni, dia ada makna dia. Kita tak boleh kata literal, literal, literal ke atas dan ke bawah. Allah juga berada di langit bumi, tapi Allah tetap di atas aras dia. Ini dah mulah khabat, mulah dari segi bahasa. Kita kena hormat bahasa yang ditetapkan oleh ulama-ulama yang menetapkan makna. Kemudian bagaimana pula Fauqal arsh boleh jadi uh, apa? Makan boleh jadi Fi Makan. Sorry. Bagaimana pula Fi Makan boleh jadi Fauqal Makan? Sepatutnya bila kata Fauqal Makan, dia melangkaui. Bukan Fi, melangkau. Macam kita kata Fauqal Zaman, dia bukan dalam zaman. Allah Fauqal Zaman, yang ini huwa Laisa mahsuran fi zaman. Allah tidak terikat dengan waktu itu maksudnya. Tapi Ibn Taymiyyah kata Allah Subhanahu Wa Taala fauqaz fauqal makan maksud dia dia fi makan. Ini ini ada problem. Dan penggunaan fi dengan makna ala dalam Quran semua ada mumasa. Kami perhatian benda ni. Saya faham ada yang nak respon kata fi ni fi sama ni kita tak takwil kita kata fi bi ala. Fi bi ala sebab dalam Quran ada. Masalah dia semua ayat dalam Quran fi bi ala ada mumasah ada bersentuhan. Syukran so, nak ambil zahir, ambil zahir. Dengan mumasah sekali. Kalau tak ambil mumasah, maksudnya awak dah nafikan makna literal. Awak dah menafikan makna hakiki. Dan kalau nafikan makna hakiki, kita bersama. Dan tak bersama dalam semua isu pun tak ada masalah. Okay. Ustaz Salman sokong dakwaan bahawa pegangan yang mengatakan Allah bersendirian di tempat yang tinggi adalah fitrah ni dalam muka surat 160. Fitrah percaya Allah bersendirian di tempat yang tinggi. Ni kita beristilah dengan fitrah ni, saya tak pasti mana datang. Macam mana fitrah ni boleh jadi rujukan utama? Nabi hanya kata kita lahir dalam fitrah. Nabi tak kata itu Allah sumber rujukan dalil kita. Sebab ini adalah fitrah yang salah. Sebab kita ada hadis dari riwayat Muslim, lama qadallahu al kataba fi kitabi fa huwa indahu fawqa arsh Dekat atas arasy bukan hanya ada Allah, ada kitab yang Allah tulis Bersama dengan dia dekat Arash So dah langgar dengan fitrah Kedua, fitrah manusia juga menganggap bahawa Allah dalam waktu Kalau tanya budak-budak Ada tak sebelum, selepas dan sekarang untuk Allah Allah semalam buat apa, hari ini buat apa Budak-budak akan boleh terima Tapi sebenarnya benda itu kita tahu semua salah Fitrah tu tapi salah kita tahu Allah tidak terikat dengan waktu. Takkan Allah terikat dengan waktu. Takkan Allah nak kena tunggu waktu bergerak baru dia boleh buat. Tidak, Allah tidak terikat. Huwa khalikul zaman, huwa khaliqul makan. Tapi fitrah kanak-kanak menganggap Allah berada di tempat dan Allah SWT berada dalam waktu. Dan fitrah mereka salah. Jadi perisilah dalam fitrah ini problematik bagi kami. Dan ini sikit saja. Dua kali dalam tisi surat Salman, muka surat 53. Ustaz kata hadis mursal atak sebagai mu'alak. Saya pun tak pasti macam mana boleh jadi mu'alak. Mungkin tersilap. Tapi dua kali dia ulang. Seperti mana kita tahu mu'alak itu putus pada awal sanat. Bukan pada akhir. Dan mursal atak ini dia putus pada akhir. Dan, jadi ini mungkin uh, silapan kecil. Yang saya boleh bantu tegur lah. Kalau betul lah. Kalau silap saya minta maaf. Allahu a'lam bisawab. Saya berhenti di sini. Terima kasih. Okey baik. Terima kasih banyak Ustaz uh, Nodorus. MasyaAllah, uh, Masya Allah, uh, perbahasan yang baik. Kita dah masuk buku 11. Ini yang waktu critical moment. Kita akan break 5 minit untuk menyiapkan diri kita pada tengah malam ni. insyaAllah Allah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk ke sesi seterusnya, sesi interogasi. Sesi yang menarik eh, pada 11 malam ni insya Allah. Jadi ada beberapa saya ingin eh, apa reiterate semula beberapa syarat supaya kita tak lupa eh. Pertamanya sesi ini akan dimulakan oleh Ustaz Nurrus selama 15 minit di mana boleh bertanya ustaz boleh bertanya beberapa banyak soalan boleh mencelah dan sebagainya keutamaan diberikan kepada ustaz selaku penanya ustaz sama boleh bertanya kembali jika diizinkan oleh ustaz nurrus begitu juga nanti pada sesi ustaz sama nanti Okay. jadi um, ya yeah, itu saja yang paling penting So kita sama-sama sediakan mental kita Ustaz, Ustaz Nurul bersedia Dipersilakan insyaAllah selama 15 minit Assalamualaikum Ustaz Fadal, <coughs> soalan yang pertama Imam Abu Hanifah Imam Al-Bayhaqi Imam Al Nawawi Imam Ibn Hajar Asqalani al Al-Iyad Dan ramai lagi sepakat Beriman Allah fi Tetapi Menafikan makan bagi Allah subhanahu wa ta'ala Makan sebahagian mereka mentakwil kepada makna makan. Soalan dia? Tak tak. Oh, dia keluar. Ya. Eh. Saya tak maaf eh. Saya tak perasan. Okey. So, soalan dia Ustaz. Adakah pendirian itu pendirian Jahmiyah Mu'attilah? Beriman bahawa Allah di atas arash bukan pendirian Jahmiyah namakan makan ataupun tidak itu tidak ada masalah itu terpulang pada pentarifan tetapi sesiapa yang beriman bahawa Allah Subhanahu wa taala di atas arasy ba'in min khalqihi itu bukan jahmiyah baik jika tidak apa pendirian ustaz berkenaan orang yang kata macam tu dia kata pendirian macam tu mu'tilah jahmiyah apa apa pandangan ustaz saya, saya tak siapa yang kata pendirian yang kata Allah di atas arasy tapi itu itu adalah jahmiyah tak orang yang katakan bahawa ulu Allah tu ulu makanah bukan ulul makan dia kata itu adalah pendirian Mu'atillah Jahmiah Sebab bagi mereka menafikan Allah SWT di atas arash Kalau menganggap ulu makanah hmm. Tapi dalam masa yang sama tidak menafikan Allah di atas arash Itu bukan Jahmiah Tetapi kalau menganggap ulu makanah Dalam masa yang sama menafikan Allah di atas arash Itu pandangan Jahmiah Jamil Soalan yang kedua Allah SWT di luar alam atau di dalam alam bagi Ustaz? Allah di luar alam, di luar alam. Ketika Allah Subhanahu wa taala nuzul dan di arah depan orang yang solat. Adakah Allah Subhanahu wa taala dalam alam ketika di nuzul? Adakah pada waktu itu dia dalam alam atau luar alam? Atau sebahagiannya di dalam alam, sebahagiannya di luar alam? Atau bukan luar alam mahupun dalam alam? Allah tetap di luar alam ketika nuzul ataupun tidak. Allah tetap di luar alam ketika nuzul ataupun tidak. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala berada di langit bumi satu petiga malam. Yanzil ila sama'i dunia, yanzil ila jihati dunia artinya yakrub ila yang lebih rendah. Tapi itu tidak menunjukkan bahawa Allah masuk ke dalam alam. So Allah Nas bukan tidak berada di itu. langit uh, bumi satu per malam. Allah mengatakan Allah turun ke langit bumi satu per malam. Itu, itu, yang kami Ustaz percaya. Isbat. Lafaz itu saya isbat. Kami isbat Mereka. lafaz itu sebagaimana difahami oleh orang awam daripada perkataan itu yang diletak di dalam konteks itu. Tetapi tidak mengisbatkan lawazim jisim makhluk ini kepada Allah Subhanahu SWT. Allah Subhanahu SWT berada di atas langit. Allah Subhanahu SWT turun ke langit bumi. Atas langit tu Ustaz ambil literal tak lah Ustaz? apa maksud literal ni? Hakikat literal, Lugawi ke? Literal Lugawi? jelas tak? Dalam masa Inggeris tak ada khilaf. Maksud literal tu yang berlawanan dengan figuratif. Yang berlawanan dengan majas. Saya ada masalah dalam definition itself. Sebab pada saya, hakikat itu termasuk hakikat Lugawi ya. Tak, tak. Hakikat Orfi ya. Itu, itu literal, saya, literal. Tapi itu itu kefahaman Ya. Yeah. Ana takrifkan literal ni sebagai yang berlawanan dengan majas. Itu. Ana soalan Ana berkisar kepada makna literal itu. Bukan makna yang ustaz faham Tapi makna yang saya faham okay. Allah di atas langit Fawqal arsh Literal Literal Allah subhanahu wa ta'ala Di langit bumi Seperti malam Literal Tak dikatakan di langit bumi Dikatakan Allah Yanzil ila sama'i dunia Allah itu yanzil literal. ila sama'i dunia Bukan bermakna yes. bermakna Allah di langit bumi lah Yanzil ila, ila sama'i dunia itu. Kita kata yanzil ila sama'i dunia Baik. Literal Baik, jadi Allah tidak masuk ke dalam alam? Tidak. Allah kekal fawqal arsh. Yes. Allah sentiasa okay. di luar alam ba'in min khalqihi. Baik, jadi kita lihat dekat situ Ustaz Salman mengambil Allah Subhanahu atas arah secara literal hakil tetapi apabila nuzul bagi kami itu tawil, bagi kami nya, bagi Ustaz tak tawil, fatal tak ada masalah. Bagi kami itu tawil, itu adalah tawil dan itu adalah itu adalah figuratif, itu figurative speech. No, tanya mana-mana pakar bahasa. Dia tak akan berbeza pandangan. Itu figuratif. You kata turun, tapi bukan berada di tempat itu. Dia turun ke langit bumi, tapi bukan berada di tempat itu. Itu dikira sebagai figurative speech. Baik, setelah nasi terus. Ayat istiwa, hadis nuzul, dan Allah bainahu wa bainal qiblah. Ustaz so, faham dia berlaku secara literal dengan zat Allah. Dengan zat dia, ke secara literal saja tapi bukan dengan zat dia itu sifat fi'li Allah buat perbuatan itu maksud dia dengan zat dia Allah, Allah di atas arah dengan zat itu. dia Allah turun ke langit bumi dengan zat dia Allah sebut itu perbuatan defend dia Baik. bergantung kepada bagaimana ta'rifkan dengan zat atau tidak tapi itu perbuatan Allah Baik. lakukan atas dasar itu bila ditanya aina Allah kenapa jawapan hanya fi sama sedangkan Allah turun ke langit bumi Allah berada di depan orang yang solat kenapa Ter jawapan itu hanya khas kepada Allah fi sama kerana jawapan itu yang diiktiraf oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh bantu jelaskan saya the logical reason behind that. Logical reason adalah Allah Subhanahu wa taala tak sama macam makhluk. Kalau kamu katakan turun kepada makhluk, turun itu turun orang turun, artinya turun itu mesti meninggalkan tempat dia untuk orang tak, yang tak, turun. Tak, saya tak jaga benda tu pun. Tak, tapi artinya semua lawazim jisim tidak terkena pada Allah Taala. Jadi hmm. ia bermula dengan kamu mula tashbih dengan makhluk. Qiyas syahid bil, bil ghaib kita tidak melakukan khayalahibil ghaib kita beriman dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala sebut sebagaimana disebutkan oleh para salaf itulah yang saya kata tadi ustaz faham Allah di atas langit secara literal tapi dekat bumi langit bumi ustaz faham secara figuratif tak. dah tak sama pemahaman tu tidak, tidak saya sama. katakan literal sebagaimana orang awam literal juga sebagaimana orang awam yang mendengar yang zilu okay. tabaraka wa ta'ala sampaikan ibu. kepada anak ustaz atau keluarga ustaz Allah turun ke langit bumi secara literal ustaz rasa budak tu akan faham apa kenapa pertama banyak soalan tentang literal hmm. tapi definition literal itu kita berbeza sebenarnya jadi apabila kita ustaz, berbeza ana dah kasi tadi literal tak ada perbezaan pandangan antara uh, pakar bahasa Inggeris tak. Dia Ia adalah yang berlawanan dengan figuratif. Tak. Sebab tu anda tak guna perkataan hakikat atau majas. Anda guna figuratif atau literal. Dalam bahasa Arab apa? Tak payah Ustaz Tak perlu kita cakap dalam bahasa Arab Kita cakap dalam bahasa Inggeris Literal Ustaz faham tak dalam bahasa Inggeris apa? Saya tak faham Tak faham ke tak nak faham? Ustaz boleh google sekarang Ustaz google sekejap Anda okay. bagi waktu Makna literal Lepas tu saya baca kan pada saya Apa maksud literal? Saya membaca penulisan para ulama' yang mereka tulis dalam bahasa Arab Bagi okay. saya istilah kemudian saya bahaskan istilah tu lah Okey maksud dia Ustaz Senang kata Ustaz tak nak jawab lah Sama ada literal atau tidak Sebab Ustaz tak faham makna literal apa Jadi bagi lah, tahu maksudnya apa Supaya saya boleh jawab anda kata tadi, literal adalah lawan kepada figuratif. Dan figuratif itu dalam bahasa Arab adalah majazi. Jadi kalau itu maksudnya saya telah jawab, bukan majaz. Ianya okay. hakikat. Okey, Syukran. Terima kasih. Okey, berkenaan fi sama. Kenapa perlu ta'wil? Sorry, kenapa perlu kata fi ya'ni bima'na ala? Kerana orang Arab di zaman itu menggunakan bahasa Arab dengan cara begitu. Okey. Kalau kita tengok fi di mana ada dalam al-Quran semua ada mumassah fasiru fil ar ada mumassah bersentuhan fi juzuin nahl ada bersentuhan orang yang disalib dengan tiang salib itu Jadi kenapa tak ambil makna hakiki itu sekali Sebab semua ayat itu al-Quran sedang bercerita tentang makhluk sedang bercerita tentang jisim murakab minal jauhar wal arad okay. Istilah fi yang digunakan di situ bersentuh alhamdulillah Jadi ustaz kata secara kata'i Allah bukan jisim Mesti Allah tak ustaz sama Nafi. dengan makhluk. Sebab ada ulama yang dia kata Allah kita tak boleh kata Allah jisim dan kita tak boleh kata Allah bukan jisim. Jadi ustaz bukan berpendirian begitulah. Ustaz Depend. Nafi terus. Ustaz Nafi terus Allah jisim. Depend on macam mana kamu define jisim tu. Okey. Ustaz define macam mana? Macam mana saya define jisim? Okey. Oh. Mengikut tarif yang pertama, yeah. kalau yang dimaksudkan dengan jisim adalah sesuatu yang murakkab, minal ja, minal jawahil fardiyah okay. Allah bukan jisim okay. mengikut takrifan yang kedua kalau yang dimaksudkan dengan jisim adalah sesuatu yang murakab minal jawhar wal a'rad jawhar wal a'rad yang jawhar ini boleh dipecah-pecahkan dan dipisah-pisahkan okay. maka Allah bukan jisim okay. kalau yang dinamakan jisim itu merujuk kepada sesuatu yang yusharu ilaihi yunzaru ilaihi maka penjenamaan jisim di sini salah penjenamaan salah tapi okay. itu yang dimaksudkan maksud itu tidak salah sebagaimana kata al-Imam al-Ghazali ketika membahaskan mabahisul jisim dalam Ihya Ulumuddin. So bahasa salah lah. Dari segi bahasa dia salah untuk kata benda tu jisim. Yang musyaru ilaihi jisim salah dari segi bahasa. Ya. Yeah. Okey. Baik. Kemudian Ustaz berpegang Allah Subhanahu Wa Ta'ala di atas alam dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala meliputi alam ni. Setuju? Melibuti. Tidak. Oh, okay. Meliputi. Allah Subhanahu Wataala meliputi. Tak, tak, kena define. Meliputi ni apa? Lid, uh, bagaimana? Apa yang difahami meliputi ni? Yuhilt, yani. meliputi. Yuhiltu bi'ilmihi. Hmm. Okey, kalau bi'ilmihi, Ustaz terima. Kalau bi'zatihi? Kalau dikatakan meliputi tak, itu tidak disebutkan. Allah zat tidak di... muhit alam ini bi'zatihi. Kita ada masalah pada definisi sekarang ni. Kalau kamu bayangkan bahawa zat Allah meliputi alam ini, dan alam ini, tak alam ini ditutup Ustaz oleh maksud, Allah, saya menolak ta'rifah itu. Tak kisahlah itu. Ustaz maksudkan dengan maksud apa. Tapi Allah muwhid alam ini bithatihi ataupun tidak. Mesti tentukan maksud. Kalau tidak maksudnya saya nak jawab soalan tanpa tentukan maksud. Kalau saya jawab soalan tanpa itu. Ustaz kata Allah bukan jisim, betul? Khalas? Anda tahu? Tak kata uh, -ta Allah jisim. Tak, saya tak kata. Saya kata eh. define on how you define jisim. Okay. Jisim yang terpegang apa? Nisyaruk hmm? ilaih. Jisim yang terpegang apa? Ta'rif ta jisim yang terpegang. Jisim yang saya pegang adalah badan. Jisim, badan. So Allah bukan badan badan tu apa takrif badan murakab. ni badan ni badan murakab tak, badan tak. jisim Arab dahulu Yelah, menamakan tu? jisim tu badan apa murakab tu? ni badan. bahasa ahli Falsafah, ustaz okay, Ini bukan badan bahasa ni, Arab Okay. maksud dia badan ni yang ada dimension boleh kita setuju ba yang Ay. ada panjang ada lebar ada dalam Arab Arab dahulu menamakan jisim tu merujuk kepada badan Hadha jismuhu wa hadha ruhuhu so, anda tanya badan adalah yang panjang lebar ada dalam ustaz setuju tak badan begitu Ya, ada panjang, ada lebar, ada dalam. Sesuatu yang murakab ini, murakab panjang lebar ini digunakan istilah yang datang kemudian. Tapi istilah Arab gunakan awal merujuk kepada badan. Tak kisahlah Ustaz, dia datang kemudian atau tidak. Ustaz setuju ke tidak badan ni ada panjang, ada lebar, ada dalam? Yes. Okey. Allah bersifat begitu tak? Tidak disebutkan di dalam okay. Nos. Ustaz Nafi ke Ustaz hmm. tak sure? Tidak disebutkan Ustaz saya tolak. Tidak disebutkan begitu. Jangan tolak. It jangan tolak. Tapi jisim tolak, badan, jangan tolak. Tak, saya tolak. Badan tolak juga? Saya tolak. Okey. Alhamdulillah. Okey, ayat mutasyabihat ustaz, mazhab apa ustaz? Takwil ke, tafwid ke, isbat ke? Ayat mutasyabihat di dalam al-Quran merujuk kepada banyak perkara. Ayat mutasyabihat antaranya adalah al-huruf al-muqatta'ah di awal al-Quran, alif lam mim dan sebagainya. Para ulama di sini ada khilaf pandangan mereka. Ayat mutasyabihat juga okay, merujuk okay, kita ambil yadullah faqa'idihim ataupun kita ambil istawa al-arsh. Ustaz pegang mazhab yang mana? Ke, okay. Ifbat ke takwil ke apa? Uh, saya, saya, mulakan. Kalau disebutkan tentang ayat yad, saya memahami keseluruhan ayat itu sebagaimana Arab difahami. Saya, saya bagi contoh. Apabila dikatakan yadullah maghlulah, yadu, eh, Yahudi kata yadullah maghlulah, dijawab bal yadahu mabsutatan, ini kinayah bahawa Allah Subhanahu wa taala infak. Okay. Apabila dikatakan ma mana akan tasjuda lima khalaqtu biyadaya kepada iblis, ini menunjukkan kelebihan Adam di atas Iblis Allah menciptakan Adam dengan tangan Allah sebagaimana okay. sebagaimana difahami oleh orang Arab di zaman okay. itu. Dalam masa yang sama Ustaz isbatkan tangan itu sebagai sifat betul tak kepada Allah. Sifat tu a'yan ke sifat ma'na ataupun sifat a'yan ataupun sifat ma'na sorry sifat a'yan atau sifat ma'na. Ini ini istilah Asy'ariyah. Kami okay. tak pakai. Ustaz tak nak jawab. Tana problem. tak nak jawab tak ada masalah. Tak saya bukan tak nak jawab. Okay. Saya tak kami tak pakai istilah tu. Ibn Taymiyyah pakai. Ustaz Suju tak Suju. Ibnu Taymiyyah pakai untuk khasam untuk ilzamul khasam bukan dia pakai dia percaya dia percaya bahawa sifat Allah Subhanahu wa taala iat tu adalah sifat tu ayan bukan sifat makna Ibn Taymiyah menyebutkan ini untuk ilzamul khasam apabila khasam kata kalau ada sifat ini ini menunjukkan bahawa iftiqar kepada yang lain okey tapi untuk itu pegangan dia dia kata asy'ariyah percaya iat ni sebagai sifat makna dia percaya iat sebagai sifat ayan itu perbezaan antara asy'ariyah dengan Ibn Taymiyah okay, soalan okay. ustaz macam ni ustaz isbat kata iat eh sebagai sifat Allah dia ada kaif tapi kaif tu kita tak tahu betul tak semua sifat ada kaif ya. okey mana dalil dia mengatakan begitu salaf soleh yang kata macam tu yang kita ada salaf menafikan bila kaif wal kaifu anhu marfu bila makna bila kaif bila tafsir mana datang akidah yang mengatakan kita isbat secara literal ada kaif tapi kaif tu kita tak tahu mana datang akidah ni salaf mana yang cakap macam tu perkataan bila kaif ini boleh membawa dua maksud ada lexical ambiguity boleh bererti tidak ada kaif langsung sebagaimana yang difahami oleh syairah dan boleh membawa maksud tidak diketahui bagaimana sebagaimana difahami tentang, oleh syairah. soalan syair. ahh percaya ada kaif mana datang akidah ini mana dalilnya akidah ini datang daripada nas saya bagi contoh nas al-Quran apabila menyebutkan tentang tentang uh, tangan Allah Subhanahu wa taala tidak diceritakan bagaimana tangan itu tidak diceritakan tetapi Ibn Umar apabila mentafsirkan ini sebagaimana disebutkan oleh uh, at-Tabari dalam tafsirnya dengan tangan Allah Subhanahu wa ta'ala Allah menciptakan Adam Allah menanam Jannatul Aden, Allah menulis Taurat dan sebagainya tak ada cerita tafsir tak ada cerita kaif Sedangkan Imam Ahmad nafikan terus bila makna bila kaif bila makna artinya jangan ditafsirkan dengan tafsiran lain kiat begitu tak, yang bila makna tak ada makna jangan letakkan apa-apa makna padanya tauhid dia ni itu ertinya memahami tafwid kuli dan itu bukan salaf. Salaf telah mentafsirkan memahami perkataan istawa difahami oleh mereka. Okey, ustaz takwilkan bila makna bila kaif dengan maksud apa? Bila makna, bila makna ma ma jangan ditafsirkan melainkan apa yang datang di dalam nas dan apa yang datang yang difahami daripada itu nas. Itu takwil Ustazlah lah. Sebab Imam Ahmad tak cakap macam tu. Kan dia kata bila makna bila Imam Malik pun sama bila ditanya Imam Ahmad istawa juga. alal arsh dia kata al-kaif anhu marfu. Bila kita kata marfu dia berisi sesuatu, tak ada. Dia tak ada kaif. Bukan ada kaif kita tak tahu. Apabila Imam Malik kata al istiwa, al istiwa. Al Baik, terima kasih. Alhamdulillah. Sesi yang begitu mendebarkan. Jadi kita sekarang berpusing kepada Ustaz Salman Ali. Ustaz Salman Ali dah bersedia? Okey. Okey baik kita bagi masa sikit untuk Ustaz Salman Ali set up. Okay, ready. Ready eh? Okay. Uh, kita mulakan seterusnya sesi 15 minit Ustaz Salman dipersilakan. Okey, saya nak tanya untuk menyelesaikan puzzle lah. Pertama sekali, siapakah yang membawa hamba jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Muawiyah bin Al-Hakam, Syariq bin Suaid ataupun seorang perempuan ataupun Ansar yang tidak dinamakan? Kisah itu berlaku lebih daripada sekali. Jadi Muawiyah bin Al-Hakam bawa hamba, Syariq bin Suaid pun ada bawa hamba dia juga. Uh, minimum sorry minimum ada dua kisah maksimum mungkin tiga kisah saja okey ini jujur eh jujur kesimpulan ni baru datang sekarang ni ke ataupun masa ustaz buat first presentation dulu secara jujurnya saya tahu ada perbezaan kisah saya kata ada dua perbezaan kisah tapi sekarang ni saya perasan ada lebih daripada dua okey baik seterusnya kalau dikatakan ada dua artinya tidak menuntut kesemua itu dengan lafaz yang sama betul? Boleh jadi dengan lafaz yang berbeza, boleh jadi ada isyarat, ada perkataan dan sebagainya betul? Okey, daripada saya perhatikan, saya lihat semua berlaku dengan bahasa isyarat. Semua berlaku dengan bahasa isyarat. Baik, okay, tolong tunjuk saya macam mana isyarat atu mini nabil ba'thi ba'dal maut. Saya tak tahu macam mana. <laughs> saya tak tahu macam mana. Uh, Ustaz mensahihkan riwayat Atha bin Nabi Rabah juga kononnya ini mengampungi ya, semua. Sebab dikatakan uh, wanita itu ajma'. So macam mana dia respon, macam mana dia jawab pun kita tak tahu macam mana dia jawab. Jadi Ustaz tak tahu, tak ada penjelasan untuk itu? Tak ada. Just claim bahasa isyarat tapi untuk sebahagian daripada soalan tanpa jawapan. Sebab ada karain lain yang menunjukkan Nabi SAW menggunakan bahasa isyarat dan wanita-wanita itu okay, ada Okey soalan ajubah. saya, hmm. berapa banyak rawi yang mengatakan bahasa isyarat? Ada mutaba'ah ataupun bersendirinya sebahagian daripada rawi tentang bahasa isyarat? Macam mana Ustaz lagi sekali? Berapa banyak rawi yang mengatakan bahasa isyarat? Ada mutaba'ah di sana ataupun dia hanya bersendirinya seorang rawi tentang bahasa isyarat? Kalau kita consider uh, Tawbatul Ambari punya riwayat sebagai mutaba'ah kepada hadis Mu'ayyah Abdul Hakam. Itu satu. Uh, tak, uh, muta, yang menyebutkan bahasa isyarat dengan jelas. Ada tak mutaba'ah ataupun seorang sahaja yang meriwayatkan? Itu tadi tu? Hmm? yadahu ilaiha wa syara ilaiha man fis sama. Ustaz, sedar tak riwayat itu satu riwayat yang bercanggah dengan 20 riwayat lain? Saya tahu. Ustaz, sedar tak? Taubah... Saya tidak melihat benda itu sebagai percanggahan, tak, saya melihatnya sebagai penafsiran. Ustaz, sedar tak ya. bahawa Taubah, kalau dibandingkan kedudukannya dengan apa yang disepakati oleh Malik dan Yahya dia jauh ketinggalan... Tak setaraf, betul. Tak setaraf, betul. Ustaz, setaraf, betul. Setaraf. Ustaz tahu tak riwayat Taubah tidak ada dalam mana-mana musnad, tidak ada dalam muatak, tidak ada dalam sunan, tahu. tidak ada dalam dalam kitab-kitab awal? duduk. Ustaz tahu dah sanad dan matan riwayat uh, itu hanya ada dalam kitab Az-Zahabi sahaja dengan sanad penuh yang bersambung sampai Zahabi sedangkan selepas tahun 400 Hijrah tidak ada lagi rekod jarh wa ta'dil ta itu sahaja. Tidak ada masalah sebab kau nak boleh masuk isyarah. Dan ustaz, dan ustaz yeah. masih kata itu boleh diletakkan untuk mentafsirkan riwayat yang ada yeah. dalam 30 40 buku yeah. asal. Ya. Yeah. Okey. Sebab so, pada pandangan saya ini adalah ini adalah disrespect tu ulumul hadis. Kaedah begini no tak oleh muhaddisin. No Baik, seterusnya Lafaz yang ditanyakan kepada Nabi SAW, kepada hamba itu, kalau ada lafaz yang tanya, apa lafaz yang Ustaz pilih? Dan kenapa? Daripada sudut riwayat, man kenapa Rabbu lafaz yang ditanyakan? Manrabuki, Atashadin. Atashadin. Atash dan Manrabuki. Ia sama sebab dia menafsirkan perbuatan tangan Nabi SAW. Jadi tak. Boleh, robuki, boleh masuk Manrabuki, boleh masuk Atashadin. Baik. Atashadin ataupun Manrabuki. Baik. Atas hadin ataupun marabuki ini bertemu pada Muawiyah bertemu pada Ubaidullah betul? Betul. Hadis Abu Hurairah tentang bahasa isyarat juga bertemu pada Ubaidullah betul? Betul. Ini hadis yang sama ke berbeza? Ada kemungkinan sama ada kemungkinan berbeza. Sila ceritakan. Tidak, sama, ada kemungkinan Kenapa? sama ada kemungkinan. Dia bukan berbeza. pasal sama ada. Ini cerita pasal ulum hadis you have to justify everything. This is science. This, this is saya, not suggestion. Saya, saya, bukan expert untuk kata sama atau tidak sama. Okey. Ada, ada setuju ada tak? Ustaz kata Ustaz sama, setuju tak? Hadis Abu Hurairah lebih dekat dengan hadis Ubaidullah kerana berkumpul pada Ubaidullah berbanding hadis Muawiyah bin Hakam ataupun tak setuju lagi sekali lagi sekali ustaz setuju tak hadis Abu Hurairah dan Ibnu Abbas hmm. itu lebih dekat dengan hadis Ubaidullah kerana bertemu pada Ubaidullah nafsuhu berbanding dengan hadis Muawiyah bin Al-Hakam saya tak faham soalan minta maaf ustaz setuju tak hadis Ubaidullah itu lebih dekat dengan hadis Abu Hurairah lebih dekat kerana dia bertemu okay. pada betul betul okey setuju betul setuju artinya tiga-tiga dia hadis yang sama ada kemungkinan So, saya kata tadi saya kata saya tak pasti ada kemungkinan dia ya? ada kemungkinan saya, tidak macam mana sebab dia qara'in saya dia, sebut dia, dia bukan qara'in dia, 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 dia bukan pasal qara'in kemungkinan yeah. you have to justify everything itu yang muhadis buat you kena check mutaba'ah check syawahid dan di situ you boleh justify dia tak boleh pasal ada kemungkinan jadi sama. Hadis tak saya tak kata kemungkinan jadi sama. Saya kata ada kemungkinan sama, ada kemungkinan tidak. Jadi Kita tak, tak boleh tolak kemungkinan dia Jadi ustaz sama. tak ada pendirian Karena. dalam bab tu dan tak ada justifikasi Melainkan sangkaan. Kemungkinan dan saya ada bawa karain yang mengatakan dia kisah yang sama. Kelas. Tapi tidak secara pasti, bukan sirakatain. Okey. Ha. Saya saya ulangi, jadi ini sekadar sangkaan. Ini sekadar sangkaan. Bukan diback oleh mana-mana mutaba'ah dan juga syawahid. Bukan. Okey, good. Seterusnya Uh, saya rasa ini dah dijawab uh, apa dasar atas dasar apa lebih saya jadi ustaz mengaku lah dua slide ni ustaz salah salah ni kan dua-dua ni betul betul saya mengaku okay. ini, saya silap itu itu bagus seterusnya uh, bahasa isyarat tentang bahasa isyarat uh, saya rasa ini saya dah tanya tadi Abu Hurairah melalui jalan Mas'udi dan juga Zuhri Malik artinya kalau dibandingkan antara dua riwayat ini riwayat Abu Hurairah dan yang dengan adanya bahasa isyarat dan juga riwayat Zuhri daripada Ubaidullah tanpa bahasa isyarat sorry Ubaidul, uh, Ubaidullah daripada Zuhri riwayat mana yang lebih kuat antara dua ni saya pergi gambar lah senang ya yeah. mana yang lebih kuat Patah balik tadi ni pening saya tak nampak apa okey Zuhri melalui jalan balik riwayat Abu yang kedua. Hurairah yang ada bahasa isyarat berbanding oh, dengan isyarat. riwayat Ubaidullah yang dengan lafaz tiga lafaz yang berbeza mana yang lebih kuat boleh stop masa tak kalau ya yeah. Ini di luar kemampuan keilmuan saya. Okey. Okey, uh, ee ringkasnya sepakat semua orang dalam kes ni riwayat Ubaidullah lebih kuat sebab daripada Zuhri dan tiga orang daripada Zuhri, Yunus Ma'mar Ma dan Jau juga tanya Malik. Tentang isyarat kan? Ya. Yeah. Uh. Jadi menunjukkan isyarat tu tertolak sebab dia bercanggah dengan yang lebih kuat kerana ini disepakati oleh Malik, Yunus dan Ma'mar Ma daripada Zuhri daripada Ubaidullah berbanding hadis Abu Hurairah tadi yang di dalamnya ada Al-Mas'udi, yang Mas'udi itu sendiri dia sendiri pun saduq, yukhti belum cerita pasal siapa dengar selepas ikhtilat ataupun tidak tapi dia sendiri pun di tahap yang pertengahan seterusnya Abu Daud meletakkan hadis ni dalam bab ni salah kharsa salah juga silap. Ini ni saya nak cakap al baihaqi saya tersilap okey bukan Abu Ibn Daud Ibnu Ibn Khuzaimah menyatakan semua riwayat ini mengisyaratkan semua riwayat ini sebagai satu ini pula tak saya merujuk kepada hadis Umaydullah bukan semua hadis dariah katanya silap juga saya tidak kata semua hadis dariah kalau kita baca kitab Ibn khuzaimah. kalau kita baca Ibnu Khuzaimah ni di tengah cerita bersahih hadis umairullah kan dia bukan bersama muawiyah bin al-hakam jadi sebenarnya al jadi betul lah pada ibn usaimin lebih daripada satu hadis betul okey saya tak kata semua satu hadis okay. seterusnya daru kutni daru kutni ustaz kata sikit rujuk daru kutni kata apa apa yang maksudkan di sini maksud ustaz apa ni boleh stop masa kotlah kan? Siti dalam masa untuk jawab tak saya menunggu jawapan ni kalau nak uh, baca teks kita stop masa Ini saya merujuk kepada isu rajul dengan ansar tu dimasukkan di bawah yang tadi Ustaz ada kritik tadi tu. So dia merujuk kepada kisah yang sama. Jadi Ustaz dia? setujulah bahawa hadis semua berkisah tentang atok kerana itu disebutkan dalam bab itu bukan ya. tentang ansar. Bukan. Dia adalah kerana hadis Mu'abdul hakam Bukan berkenaan dengan uh, Atq bin Yasar. Okey, tapi disebutkan disatukan hadis dalam tu sebab riwayat yang an rajul itu bertemu pada pada Atq, betul? Sebab dia bertemu pada Muawiyah. Sebelum Muawiyah bertemu pada Atok dululah. Betul, betul. Okey. Baik, seterusnya Ustaz Kut Ibnu Hajar riwayat kurang sahih lebih betul dari sudut sanad. Di mana Ibnu Hajar sebut ni? Tak tak saya tak kata lebih betul dari sudut Saya kata riwayat yang lebih betul kadang-kadang boleh jadi hujah. sorry. Riwayat yang lebih lemah boleh jadi hujah ke atas riwayat yang lebih kuat. Dalam Nuzhatun Nazar, saya ada sebut nama kitab apa apa yang disebut sebab tarjih yang marjuh marju, boleh jadi hujah ke atas yang rajih kena nazar kalau saya ingat anda betul okey sebab yeah. kita tak jumpa perkataan marjuh boleh jadi hujah ke tak atas rajih sebab nazar. marjuh itu dah tertolak dah kalau dia menjadi hujah dia bukan lagi marjuh itu okay. yang ibnu hajar sebut marjuh dari segi sanad tapi dari segi makna dari segi amal boleh jadi rajih itu tidak marjuh betul. di sisi sanad bukan Ini cerita pasal hadis ni hadis yang penuh betul betul Dan okay. hadis bukan hanya tentang riwayah tetapi ada dirayah seterusnya Soalan yang sama macam Ustaz tadi, hmm. apabila Allah menciptakan makhluk, yeah. makhluk itu di luar Allah ataupun di dalam Allah? Tidak ada luar, tak ada di dalam. Allah bukan jisil. Saya tak tanya pasal Allah, saya tanya pasal makhluk ni. Bila Allah menciptakan makhluk, makhluk itu di dalam ataupun di luar Allah? Tak Sebab dia berkait dengan Allah, jadi tidak ada luar, tak ada di dalam dengan Allah. Dia nisbah dengan Allah subhanahu Kejap, wa ta'ala. Eh. Hmm. Ketika Allah menciptakan makhluk, jadi Ustaz tak ada jawapan makhluk itu di dalam Allah ataupun di luar bukan Allah? Bukan tak ada jawapan, itu jawapan saya. Tak boleh nisbahkan macam itu. Sebab jadi, Allah itu ada luar, tak ada dalam. jadi makhluk itu bukan di dalam dan bukan di luar? Ya. Yeah. Okay ketika diciptakan makhluk makhluk itu bukan, bukan dicipta di luar, di luar bukan Allah di ataupun sama bukan seperti Allah bukan di dalam alam bukan di luar alam. Okey, makhluk hmm. juga bukan di dalam Allah, di dalam Allah bukan juga di luar Betul. Allah. Okey. Seterusnya, okay. mukmin melihat Allah di akhirat kelak. Ya. Yeah. Apakah mereka melihat makhluk ataupun Tuhan yang dilihat itu? Tuhan. Tuhan. Yang dilihat Tuhan. Jadi Tuhan boleh dilihat. Boleh pada arah ataupun tidak pada arah? tak ada pada arah mana-mana pun tidak perlu arah tidak perlu pantulan cahaya tidak macam perlu mana Tuhan boleh itu berjisim macam mana boleh lihat tanpa tanpa arah macam mana nak lihat lihat kenapa, dengan mata kenapa, ke kenapa kenapa had penglihatan hanya kepada besi berarah lihat besi dengan, lihat dengan mata tau betul lihat dengan mata Allah boleh ciptakan penglihatan pada tak, mata tanpa jisim boleh tanpa boleh tak penjualan. lihat ini kita bukan cerita pasal Tuhan Tuhan ada perkara-perkara yang mustahil bagi yang mustahil pada manusia tidak mustahil bagi Tuhan tak, Allah Manu cipta kepada manusia untuk manusia Allah ciptakan semua ya, so, makhluk Allah cipta yang je. diciptakan tak, penglihatan itu Allah cipta tapi yang dilihat tu bukan makhluk penglihatan itu makhluk yang dilihat okay. itu bukan makhluk yang dilihat itu apa Allah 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 yang dilihat betul tapi tidak ada arah tidak ada arah tidak ada arah tapi boleh dilihat Artinya, betul. ustaz claim sekarang mata manusia boleh capture sesuatu tanpa stimulus luaran betul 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 ini contradiction ini, ini pasal manusia ini bukan pasal Allah taala ini betul. contradiction ini bukan beyond comprehension this is total contradiction why why Sorry, hmm? saya tak boleh tanya Sorry. Okey, okay. So, boleh kalau, tanya dengan izin? Boleh tanya dengan izin. Kalau dikatakan kontrak ini betul-betul contradiction sebab manusia tengok dengan mata, signifikannya adalah tengok mesti dengan stimulus. Kalau tengok dalam kepala itu lain, itu dalam mimpi. Baik, seterusnya. Soalan yang saya nak tanya. Kalau satu orang dia kata dia beriman Allah di atas arasy. Orang biasa dia beriman Allah di atas arasy. Okey, di luar asas. Dan dia tak ambil tahu pun keimanan dia tu Allah dalam makhluk ataupun luar makhluk ataupun bersentuh ataupun berpisah. Tapi dia kata Allah betul-betul aku beriman Tuhan aku tunjukkan, tunjukkan ke atas dengan maksudkan di atas. Apakah orang itu ahli bidah ah ataupun tidak? Tidak. Maksudnya kita tak ada perbezaan apa-apalah di sini kita persamaan kita. Kita jelas dalam bab ini, Ibnu Taimiyah juga sebut Ibnu yang sama sebenarnya. Apabila diiman, jadi uh, jawapan itu bagus, jawapan itu menunjukkan yang kita tidak ada langsung perbezaan. Kami juga beriman begitu. Subhan Allah subhanahu wa ta'ala di atas arash. Baik, seterusnya. Ketika Jibril tanazzalul malaikat waruh. Okay, tanazzalul malaikat waruh pada malam uh, Laylatul Qadr. Jibril turun tu, perbuatan turun itu ikut GMT plus berapa pada pandangan Ustaz? Okay. Saya kasih kiasan malaikat maut. Malaikat maut. rusuluna saya kasi kesiasan sebab ni malaikat. Tawafathu rusuluna. Orang ingat malaikat maut seorang tu lah yang tak, pergi tak. tarik nyawa uh, semua orang. Tidak, uh, tak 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 tak. Ini, ini lain. Ruh Jibril seorang. Hmm. Okey, ini bukan pasal malaikat maut. Itu cerita ada ada khilaf seorang ke banyak dia, orang. Dia berpindah. Ikut perpindahan malam tu lah. So dia turun naik turun naik turun sepanjang malam. Tak buat apa nak naik. Dia turun berpindah lah. Ada dia tempat, pindah. Tempat. Dia pindah daripada Al-Quran kata sangat. tanazzal. Dia tak kata pindah. Dia kata tahawal. Tanazal tu turun, dia dah turun sekali Lepas bila tu dia, turun, dia bergerak dia turun pada waktu bila? Dia bergerak B, Bila dia turun? Kalau kawasan kita, mungkin waktu Mekah kita tak tahu Pilih satu waktu untuk dia turun, lepas tu dia berpindah ke tempat lain Still kemungkinan juga Artinya, artinya okay. tak, ada, bagi, tak ada wahyu untuk Bagi orang itu. yang percaya daripada ayat itu hmm. Tanazal pada waktu malam Dia faham dengan ruhnya memahami bahawa apabila malam, Jibril turun pada waktu dia sendiri Dengan yakin Waktu siapa? waktu orang yang dengan kepercayaan masing-masing di tempat masing-masing okay. okay. mereka percaya bahawa pada waktu itu Jibril turun pada waktu itu. Adakah kepercayaan itu salah? Tak ada masalah. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Kalau Jibril yang merupakan makhluk pun tidak dipersoalkan masa bila dia turun dan masa bila dia naik dan tidak dikatakan ada masalah apatah lagi Tuhan sekalian alam Tuhan yang menguasai segala-galanya yang bukan jisim seperti mana yang bukan sama seperti mana-mana makhluk lagilah tidak ada masalah kalau dikatakan Allah di atas aras dan Allah turun ke langit dunia setiap dua atau tiga malam lagilah tak ada masalah boleh saya respon? Uh, itu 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 kesan-kesannya boleh respon dalam, dalam sesi ustaz yang akan datang nanti okay. baik soalan seterusnya berkaitan dengan hadis al-jariah berkaitan saya saya kembali semula kepada hadis al-jariah apabila ustaz men, men, uh, mensahihkan riwayat daripada fulaih tadi fulaih tadi ibnu qani' okey ibnu qani' hmm. ibnu qani' dia sendiri uh, sebagai rawi ibnu qani' adalah rawi yang saduq yuktib dia berbeza dengan riwayat-riwayat yang lain jadi bagaimana ustaz boleh kata ini sebagai satu perbezaan yang dengan perbezaan ini kita boleh pilih apa yang kita nak kita boleh gabungkan kesemuanya mana yang menggunakan kaedah gabungkan kesemuanya antara yang kuat yang lemah yang tak ada sanad langsung melangkau 400 tahun kemudian Fulaih rijal muslim setuju wa rijal muslim ibnu qani' tidak tapi dia siqah antara fulaih dan juga hilal ustaz kritik hilal tadi kan dengan kritikan daripada ibnu abi hatim antara mereka berdua siapa ada banyak riwayat daripada bukhari dan muslim hilal Hmm? Hilal. Hilal. Betul. Tapi Ustaz mengkritik Hilal membawakan perkataan paling keras, ulama paling keras. Ustaz ada cek tak Fulaih apa perkataan Mahdi? Saya juga cakap tadi, ada yang puji, ada yang kritik. Untuk dua-dua. Fulaih pun saya kata ada yang mentikahkan dia, tapi ramai Baik. juga yang... Mengatakan. Balik kepada kaedah ulumul hadis. Apabila berbeza jama'atu minasikah dan seorang, mana yang didahulukan? Dalam kes ni tak perlu didahulukan sebab kita guna teori Apabila lafaz siapa yang lebih tepat Kalau ada tasaruf, lafaz siapa yang lebih tepat Apabila jama' atau siqat, lebih daripada 20 orang Berbeza dengan satu jalan riwayat Siapa yang bil makna, siapa yang lafaz Baik, Terima kasih Ustaz Salman, Alhamdulillah Tepukan eh, kepada kedua-dua ni eh, Yang menyebabkan kita Masih lagi Tak mengantuk walaupun 11.35 Tuan-tuan, bukan mudah untuk berada Di hadapan dan diinterogasi ya. Eh. Siapa yang belum bayar, inilah antaranya eh. Baik, saya nak masa nak cepat, kita akan terus kepada sesi soal jawab. Uh, beberapa perkara. Yang pertama, kita ada mic di belakang. Mic di belakang insya-Allah akan disediakan. Tak banyak soalan, kita mungkin ambil 60 atau tak, 6 enam saja. Enam saja insya-Allah. Tiga untuk Ustaz Salman dan tiga untuk Ustaz Nadorus. Sedikit peringatan. Yang pertama, tolong jangan buat syarahan sendiri. Anda tak puas hati, buat dialog lain, panggil moderator lain, boleh buat syarahan. Soalan ringkas dalam tempoh 1 minit, ringkas. Tolong jangan ulas masalah personal dengan mana-mana speaker. Kamu rasa bagus ke tak itu komen sendiri di Facebook masing-masing. Terus pada soalan, sebutkan nama, sebutkan pekerjaan atau latar belakang supaya jawapan yang diberikan oleh panelis akan menepati kepada penyoal. Jadi masa yang diperuntukkan nanti adalah masa kepada panelis menjawab eh. Bila panelis mula menjawab, masa diberikan 2 minit bagi satu soalan. Jadi soalan yang pertama kita akan kemukakan ah, sebelum tu. Tolong tanya berkaitan dengan topik sebaik-baiknya. Jangan tanya totally luar. Tapi saya berikan juga um, orang kata kemudahan ataupun kepada pendidik untuk memilih sama ada ingin jawab atau tidak. Eh. Baik. Tanpa buang masa soalan pertama kepada Ustaz Salman Ali. Ya silakan. Uh, baik Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, soalan saya kepada Ustaz Salman Ali uh, muda. Apakah jawapan yang sesuai uh, bagi Ustaz Samali pada ketika ini adakah Allah uh, di atas Arash ataupun Allah nuzul di langit dunia uh, sebab kita tahu kalau kat Australia kan pukul 3 atau GMT kan Australia ataupun yang ketiga Allah berada di hadapan orang yang salat. Jadi itu saja terima kasih baik terima kasih selingan Ustaz Saman Okey, soalan tadi saya rasa saya dah jawab soalan ni. Kita percaya kalau ditanya di mana Allah, Allah di atas arash sebagaimana yang disebutkan di dalam hadis al jariah dengan jelas Allah di atas arash. Dan Allah nak bagi tahu kat kita, kamu di dua per tiga malam, yanzilu rabbuna ila sama'i dunia. So every single person, ayat ini nak bagi tahu kat kamu, pada dua, tiga, dua per tiga malam, simpan dalam hati kamu Allah mendekat ke langit dunia dan pada ketika itu Allah memakbulkan siapa yang nak dimakbulkan. Ini bukan turun perintah Allah, ini bukan turun majazi, maksudnya turun rahmat. Tak, Allah Ta'ala sebut dalam nas tu, Allah Ta'ala turun itu yang diterima. Berhadapan dengan di hadapan solat saya dah sebut ini adalah yang kata di antara orang itu dan juga kiblat ini adalah tafarrud yang datang daripada Humaid at-Tawil. Sedangkan riwayat-riwayat lain menggunakan lafaz-lafaz lain yang menunjukkan bahawa yuwajihu rabbahu dia tengah berdepan dengan Tuhannya itu sahaja ataupun fa innahu yunaji rabbahu ataupun dia pada ketika itu sedang berdoa kepada Tuhannya. Jadi tidak ada contradiction melainkan kalau kita menganggap lazim jisim itu kena pada Allah Taala sebagaimana orang turun di situ akan berlaku contradiction tapi kami tak anggap begitu kami anggap ini adalah beyond comprehension ada perbezaan dalam faham turun ni perkataan turun orang turun gaji turun rahmat turun itu pun dipahami berbeza-beza tapi ada qadar mushtarak qadar mushtarak turun di situ ada maksud yang sama ada beberapa qadar mushtarak itu yang kita fahami di sini Hakikat turun Allah Subhanahu Wa Taala kita tidak ketahui tapi dalam masa yang sama itu yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka itu yang kita beriman dan kita terima. Sebagaimana yang disebut oleh para salaf dan para salaf menyebutkan apabila dikatakan kepada mereka Yazid bin Harun apabila ditanyakan ini dinakalkan oleh Al Bukhari sendiri dalam dalam Khalq Al Afal Al Ibad seingat saya, saya daripada Yazid bin Harun kalau tak silap saya apabila ditanya uh, ataupun sorry maka saya Fudail bin Iyad apabila ditanya macam mana kau boleh beriman dengan Tuhan yang berubah-ubah Yazul tak hilang sakit ada sakit tak ada orang tanya kepada Fudail bin Iyad bukan bukan uh, qadhi uh, iyad yang kemudian eh fudha bin iyad dan jawapannya mengatakan ana ummi bi rabbil ladzi yafal ma yasha aku beriman dengan tuhan yang dia nak buat apa yang dia nak buat dia buat so inilah pegangan salaf sebenarnya untuk menjawab soalan ini Wallah baik terima kasih terima kasih usman baik soalan seterusnya kepada ustaz Nodros. ada soalan silakan assalamualaikum saya razlan dari ipoh soalan dia dalam sahih muslim sebaik-baik hari di mana matahari terbit adalah hari Jumaat. Pada hari Jumaat Adam menciptakan. Pada hari itu dia dimasukkan ke dalam syurga dan pada hari Jumaat itu juga dia dikeluarkan dari syurga. Hari kiamat tidaklah terjadi kecuali pada hari Jumaat. Persoalan sekarang ni macam mana kita nak faham hari Jumaat itu dalam konteks kita? Sedangkan dalam hadis ini dia kata matahari dijadikan pada hari Jumaat. Sedangkan hari Jumaat pada kita, belum ada lagi matahari. So, macam mana nak tahu ya hadis Untuk kita faham bahawa Jumaat yang Tuhan masukkan tu supaya kita boleh faham. Boleh faham soalan tu lah. Baik. Baik, terima kasih. Pada waktu penciptaan matahari itulah adalah hari Jumaat. Itu sebagai petanda adalah hari Jumaat. Penciptaan pertama matahari itu, waktu dia dicipta, itu adalah hari hari Jumaat. Berkenaan dengan uh, hari kiamat itu, Kiamat berlaku bermula pada hari Jumaat. Adakah Allah kata dia tak berlangsung selama beberapa hari kita tak tahu. Mungkin dia bermula di Mekah, lepas tu dia berlangsung selama beberapa hari. Wallahu alam. Allah tak jelaskan benda tu. Tapi dia bermula hari Jumaat, khalas. Dan dia boleh bersambung, mengambil waktu di tempat-tempat yang lain. Tapi dia bermula pada hari Jumaat. dan Allah tak kata dia bermula daripada mana. Allah SWT tidak mengatakan dia bermula daripada mana. Adakah serentak atau bermula daripada tempat tertentu? Wallahu a'lam bishawab. Baik, terima kasih Ustaz Nudros. Uh, Baik, soalan yang ketiga kepada Ustaz Salman. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Uh, soalan untuk Ustaz Salman. Soalan ni lebih kepada soalan praktikal. Baru-baru uh, ni Ustaz Salman ada post gambar di Facebook Ustaz Salman. Ustaz Salman mendaki Gunung Kinabalu. Malah saya baru cek tadi ini adalah profile picture Facebook Ustaz sekarang ni. Ustaz berada di puncak Gunung Kinabalu. Soalan saya, apakah Ustaz Salman menganggap atau memahami ketika Ustaz berada di puncak Gunung Kinabalu tu, Ustaz lebih dekat dengan Allah yang berada di atas langit berbanding Ustaz dan kita semua sekarang ni yang berada di Dewan Kuip ni atau orang yang berada di paras laut. Sebagaimana tokoh Hanabilah berkata, uh, Usman Adarimi mengatakan puncak bukit lebih, lebih hampir dengan Allah berbanding kaki bukit. Masih. Baik, masih. Okay. <coughs> uh, puncak bukit lebih dekat dengan Allah berbanding kaki bukit itu perkataan dari ni. Dan kita semua sepakat bahawa uh, arash makhluk yang lebih tinggi. Ya, kata bab kitab indahu in rahmatighalabat uh, al ghadabi itu disebutkan dalam dalam hadis arash paling tinggi. Maka kita semua boleh bersepakat bahawa semakin tinggi orang itu semakin dekat dengan Allah Taala dan tak ada persoalan pun. Tinggi arah mana? Tinggi Malaysia ke tinggi US? Sebab tinggi Malaysia dengan tinggi US bezalah kan belakang. Persoalan tu tak timbul. Arash ini makhluk. Arash yang makhluk ini pun semua orang tidak mempersoalkan bagaimana. Bila dikatakan dia paling tinggi, dia paling tinggi lah. Bila dikatakan Mi'raj Nabi SAW naik ke langit tujuh, orang tak persoalkan pun. Eh Nabi naik langit mana? Kalau langit ni tinggi, langit belakang rendah. Tidak dipersoalkan. Itu tentang makhluk pun tidak dipersoalkan. Apatah lagi Tuhan sekalian alam apabila dia kata dia tinggi, dia tinggilah. Jadi sebab tu kita kata perbahasan perbahasan logik ini terkenal pada makhluk untuk Allah Subhanahu Wa Taala apa yang Allah sampaikan dalam nas dan apa yang difahami oleh orang awam pada ketika itu dalam konteks itu daripada nas itu yang kami fahami itu yang kami terima kita tahu sahabat-sahabat kita memilih pandangan yang tentang nas ini akan dilihat sama ada dia bercanggah ataupun tidak dengan akliat hujah-hujah akal untuk mereka menentukan sama ada dalil ini dipegang terus ataupun ditafwid ataupun diban maksudnya supaya dengan dengan maksud lain yang lebih jelas. Berbalik kepada soalan. Apakah saya faham pada ketika itu saya lebih dekat dengan Allah? Alah, saya nak cerita di sinilah. Manusia ni dia bukan itu perkiraannya. Ketika kita sujud, kepala kita rendah jauh ke bumi. Tapi roh kita pada ketika itu dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ruhi, ma'nawi, dekat kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu cerita pasal bukit. Tapi cerita tentang manusia, apabila waktu kita menunaikan ibadat, kita dekat dengan Allah ketika itu kita merasakan kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala ruh kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala pada ketika itu dia bukan pasal naik bukit nabi fikir, oh sekarang aku dekat dengan Allah taala Astronaut dekat dengan Allah taala ini soalan yang tak perlu ditimbulkan pun baik terima kasih baik soalan seterusnya kepada uh, ustaz Nodros silakan uh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh soalan saya kepada al fadil ustaz Nodros uh, menurut pendapat ustaz lah uh, ajisontino your opinion Apakah titik pertemuan yang boleh mendamaikan kedua-dua aliran supaya kita boleh mengelakkan budaya-budaya bermudahan untuk kafirkan antara satu sama lain bahkan untuk menyesatkan seperti mana saya ada lihat komen ustaz di Facebook yang menyesatkan uh, uh Ibn Ustaimin terima kasih saya betulkan sikit ya, saya tidak sesatkan Ibn Ustaimin saya sesatkan pandangan dia yang mengatakan bahawa Allah sakit diterima secara literal Allah sakit Cuba tanya ulama-ulama salaf lain boleh terima tak kalam seperti itu. So saya kata pandangan itu sesat. Jadi macam mana nak cari titik temu, nak elakkan persekitaran bergaduh-gaduh, buat dialog, buat debate. Macam ni, macam apa yang kuip buat Kalau tak, dia akan jadi putus sahabat. Tahzir. Jangan kasih dia pentas. Kan? Ha, ni saya rasa dia yang dah meroyan kan? Ha, tu kasih nodros pentas. Kan dia dah sebarkan syubahat-syubahat dia pemikiran macam tu kita kena cantas dengan apa? Teruskan buat dialog. Kita berbahas. Kita tengok mana hujah lebih kuat. Lepas tu siapa nak ikut dan masykurah. Akhirnya kita akan beri di depan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri. Kita bukan nak pilih sesuatu berdasarkan nafsu kita. Tetapi kita akan dipersoalkan kenapa you pilih pandangan ini. Kita semua akan depan Allah seorang-seorang. Time tu kita tak boleh bawa sebab Ustaz Salman kata gitu, Ustaz Nurul kata macam tu tak boleh. So saya harap banyakkan sesi dialog seperti ini, banyakkan perdebatan, debat, debat pun tak ada masalah. Lebih baik daripada putuskan hubungan tahzir, duduk dalam gua, tak nak campur orang, buang semua yang berbeza pandangan, mentakfir, melaknat dengan mudah. Ubat dia adalah dengan sesi seperti ini. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih Ustaz terus. Soalan terakhir kepada Ustaz Salman Ali. Assalamualaikum. Uh, orang yang sama juga ke? Ya, orang yang sama okey, um, tak ada orang lain eh? Saya utamakan orang lain. Tak ada okey. Dan boleh insya-Allah silakan. Okay. Berkenaan dengan Ustaz Saman Ali, nak tanya. Penilaian Ustaz Saman Ali berkenaan dengan takwil ataupun tak takwil. Adakah dalam semua keadaan Ustaz Saman terima secara literally ataupun dalam beberapa keadaan Ustaz Saman Siri setuju untuk satu ayat tu ditakwil? Okey. Uh, tentang takwil saya dah sebut apa yang saya pegang adalah mafhum lugawi rajih min al kalimat ala hasab siyak itu yang dipegang sama ada ada menamakan yang takwil ataupun tidak itu terpulang isunya apabila dinamakan takwil akan masuk ke sana majaz yang ada qarinah dan majaz yang tidak ada qarinah tetapi dipaksakan jadi pada pandangan saya apa yang difahami oleh orang Arab pada ketika itu berdasarkan bahasa mereka ketika ayat turun itu yang dikatakan itu yang diterima Orang Arab memahami bahawa amin tu manfi sama merujuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada ketika itu konteks itu orang Arab ketika itu memahami bahawa istiwa uh, sumastawa ila sama merujuk kepada ala wartafa'a pada ketika itu orang Arab memahami bahawa ayat tangan uh, tentang uh, baliadahuma bersutatan Allah subhanahu wa ta'ala infak sebagaimana Allah suka orang Arab pada ketika itu juga memahami bahawa Allah menciptakan Adam dengan tangannya itu merujuk kepada ayat Allah cipta itu merujuk kepada sifat Allah subhanahu wa ta'ala orang Arab juga memahami bahawa inna allaha ma'asabirin itu merujuk yu'ayyiduhu wa yansuruhu ini tak asing bagi bahasa kita sekalipun kalau dikatakan uh, aku sentiasa akan bersama dengan kamu mempertahankan aku sentiasa bersama dengan kamu jangan risau buat apa hang nak buat itu menunjukkan bersama dalam erti kata tolong dan mempertahankan ini semua kalau nak namakan ia takwil saya tak ada masalah namakan dia takwil ataupun tidak namakan dia takwil terpulang tapi dalam masa yang sama apabila tidak ada qarinah lugawiyah itu tak boleh ditakwil Apabila Allah Ta'ala kata wa kallamallahu Musa taklima, Allah berbicara dengan Musa dengan sebenar-benar bicara. Dia tak bolehlah nak pusing kata memang Allah berbicara sebenar-benar bicara tapi maksudnya sebenarnya tak ada pun Musa diberi satu kelebihan untuk capture dan keluarkan kalam Allah yang tidak ada suara, tidak ada huruf, tidak ada perkataan, tidak ada permulaan dan tidak ada penghujung. No, itu bukan maksud ayat itu. Ayat itu cerita pasal lain. Ayat itu cerita pasal Allah memanggil Musa dan sebagainya. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala cerita di dalam Al Quran, Sami Allahu Kaulalati Yujari Lukafi Zaujiha. Artinya kita faham bahawa Allah mendengar orang yang yang Yunaji Zawjiha. Tak bolehlah sebagaimana sebahagian ahli kalam kata, ya ada sifat dengar. Tapi Baik, terima kasih, Zaman. Terima kasih. Kena potong tak sama. Baik. Baik, insyaAllah kita akan uh, selesai sesi soal jawab bersama hadirin. Tak ada lagi yang beratur, minta maaf. Eh. Kita tak boleh nak entertain lagi, minta maaf. Sebab soalan dah... dah oh ya, yeah. soalan terakhir. Maaf, maaf. Ha, maaf soalan terakhir kepada Ustaz Nodros. Soalan yang kenal, soalan yang terakhir. Assalamualaikum Ustaz. Saya soalan saya mudah ya. Di manakah Allah berada? Apa maksud di mana tu? Tempat ke? Awak tanya tentang tempat ke apa? Ah, ha, tempat ke di mana-mana macam. Awak tanya kata tentang dia. tempat lah. Okay. Kalau tanya tentang tempat, Allah Subhanahu Wa Taala wujud tanpa tempat. Tapi kalau tanya di manakah Allah dengan maksud kekuasaan dia, kemuliaan dia, Allah tinggi. Allah Allah di langit. Allahu a'lam. Baik, terima kasih banyak. Alhamdulillah. Ha, saya teringat soalan terus tadi. Tadi saya test saja. Tengok kamu mengasih mengantuk ke tidak. Baik, sesi yang terakhir, insyaAllah dah 11.50. Tak ada lagi soalan Alhamdulillah. Um, sesi yang terakhir kita akan mulakan sesi penggulungan. Uh, Ustaz Nurus bersedia? Boleh. InsyaAllah. Um, dipersilakan Ustaz Nurus selama lima minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Profesor Zaimi, kepada para penganjur dan semua yang menjayakan program ini. Dan sahabat-sahabat yang mungkin berbulu nak dengar tapi tahan juga. Semoga Allah balas jasa untuk. Jazakumullah khairul jazak dan saya juga cuba nak buat macam tu. Ada beberapa pandangan yang bila kita dengar berbulu telinga kita. Tapi tak semesti bila kita berbulu benda tu salah kan. Kita kena dengar dulu sekejap, benda dulu. Kita tahu orang ni bukan orang jahat. Kita tahu orang ni bukan tak ada ilmu. Dia mengkaji, dia mencari. Aku nak dengar apa dia nak cakap. So saya ucap tahniah kepada semua yang sabar dan kita nak kena ada di middle block, blok ketiga yang mana kita boleh duduk berbincang. Kadang-kadang panas-panas itu biasa. Dan saya juga menjemput sahabat-sahabat salafiyah kita kalau nak kritik asy'ariyah nak kritik imam Abu Hasan Asy'ari nak kritik imam Al-Ghazali tafadhal mashkur selagi mana kritikan itu khas dan mahsur pada dataran ilmiah selagi tidak masuk kepada takfir laknat dan menjauhkan orang daripada kesatuan memecahkan kesatuan umat Islam tak ada masalah kami dan saya seru juga kepada sahabat-sahabat asy'ariyah jangan cepat-cepat kecil hati apabila dikritik kita cuba jawab dengan ilmiah kecuali kalau kritikan itu agak terlalu keras melampaui batas maka mungkin ada respon yang mungkin panas sikit. Jadi selama beberapa minggu dan beberapa bulan lepas ini ada sedikit-sedikit ketegangan dan panas-panas. Tapi saya harap kesatuan umat Islam ini kita dapat jaga. Kita ada banyak persamaan kalau kita lihat dua-dua pihak nak tanzihkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak sucikan Allah Subhanahu Wa Taala daripada dari kekurangan. Dan secara perinci mungkin kita berbeza. Ta'rif, ta ta'wil itu apa, majas itu apa, hakikat ni, majas ni ada tak ada dalam Quran, tak ada. Kita sepakat kita nak sucikan Allah Subhanahu Wa Taala daripada sifat-sifat lemah. Kita nak sucikan Allah daripada kehinaan. Kita nak isbatkan sifat-sifat kemuliaan bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas tu berlaku perbezaan, debat-debatlah, dialog-dialoglah. Tapi kita sesama Islam, kita jangan takfir mentakfir jangan laknat melaknat satu satu sama lain. Saya ucapkan terima kasih juga kepada Ustaz Salman atas uh, sesi yang bagi saya i learned a few things dan Ustaz Saman juga tidak tertahan-tahan uh, you give ada a the sikit dan saya ucap terima kasih dan some of the points sejujurnya saya take i take your points saya akan check balik saya akan periksa balik mana-mana yang saya dengar tadi mungkin aku buat silap di sini i will look into that dan saya harapkan yang sama kepada sesiapa yang mendengar di sini kalau ada pendirian yang awak rasa ih eh, macam betul pendirian ni check balik buat kajian check jangan terus nafi ah tak mungkin betul itu nafsu yang macam cakap tapi kalau kita jujur nak cari kebenaran balik check dialog ni tak habis hari ni betul dia tidak habis hari ni teruskan kajian masing-masing kemudian doa pada Allah ya Allah mana satu jalan yang paling benar minta Allah Subhanahu Wa Taala pandu hati kita insyaallah amin rabbal alamin Jazakumullah khairan jazak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, terima kasih Ustaz Nur Sekarang penggulungan terakhir Ustaz Salman Ali dipersilakan. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> saya nak mulakan dengan poin yang saya selalu sebut dalam debat-debat sebelum ini. Kita tidak mampu mengubah orang lain. Itu jelas. Bahkan kalau kita lihat dalam penulisan para ulama, kita telah melihat banyak pertembungan di antara salafi dengan asy'ariyah. Terlalu banyak bahkan nama-nama besar yang me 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 mewakili kedua-dua mazhab kita tak sempat tunjuk tadi di antara nama-nama besar Yazid bin Harun berbeza clash jelas dengan apa yang disebutkan oleh Ar-Razi selepasnya demikian perbezaan begini banyak bahkan kalau kita nilai sebenarnya sejujur-jujurnya kita akan menjumpai teks takfir ataupun tabdih ataupun apa, kritikan yang sangat keras dalam kedua-dua mazhab kita tak boleh ubah itu tapi apa yang kita boleh ubah adalah metod yang kita pegang Metod yang kita pegang, keadilan yang kita pegang Itu kita boleh ubah Kebanyakan penulis-penulis salafi Mengeluarkan syairah daripada, daripada ahli sunnah wal jamaah Clear Dan kebanyakan mutaakhir syairah Mengeluarkan salafi daripada ahli sunnah wal jamaah Itu juga clear Jadi tidak adil untuk kita datang Kita kata aku hentam kamu Pasal kamu ni teruk Kamu ni menyesatkan orang Tak, ini berlaku dalam kedua-dua mazhab Jadi saya nak tekankan di sini Yang kita boleh ubah adalah diri kita Sebab itu saya bersama-sama sahabat Di perlis sahabat-sahabat eh, kita di sini Kita menekankan pertengahan di sini Ada benda yang kita berbeza ada benda kita berbeza. Tapi perbezaan itu mesti diukur dengan ukuran yang baik. Perbezaan itu kadang-kadang harus diketepikan kerana akhirnya ada perkara dalam akidah kita masing-masing yang tidak boleh di-explain. Apa sahaja akidah kita tidak boleh di-explain. Dan ada kritikan kita terhadap akidah mazhab lain. Itu memang ada. Tapi bagaimana menguruskannya itu penting. So saya, saya menekankan perkara yang sama yang saya tekankan dalam debat-debat debat sebelum ini. Berpeganglah dengan pendirian yang kita menerima orang di dalam keterbukaan, keterbukaan menerima sahabat-sahabat kita yang ada sedikit perbezaan dengan kita. Tapi dalam masa yang sama, janganlah ambil itu for granted. Kita tak bolehlah kata ini sebab orang provoke, aku pun mula hentam balik. Dan hentaman itu kadang-kadang bukan hentaman yang biasa. Hentaman itu adalah hentaman yang teruk dengan meletakkan lawazim-lawazim yang tidak sepatutnya. Menyamakan akidah sahabat kita. Kalau begitu jawapan kamu macam Kristian, samalah. Kristian pun sama macam kita juga. Ada Kristian yang mengikut teks. Ada Kristian yang mengikut ahli kalam sama macam kita Kristian pun dalam bab itu eh dalam bab itu. Sama ada perbezaan. Kalau dengan ini apabila di, berlaku setiap isu kita menghentam sahabat-sahabat kita yang sealiran ini tak kena. Sebab itulah saya mengajak kita sekalian lihat apa yang kami buat. Kita mengkritik orang yang melampau tapi kita melihat perbezaan para ulama dan menguruskannya dengan cara yang menghormati ke semua mereka. Ini penting sebab kalau dibuka pintu pertelingkahan, pertelingkahan ini tidak akan ada penyelesaiannya dan hujah kalau lihat mana-mana hujah akan membawa kepada takfir itu biasa telah berada di dalam buku-buku. Akhirnya kita memilih yang mana yang kita nak. Itu yang pertama. Dan yang kedua, berkaitan dengan hadis, saya fikir ini satu isu yang kita tak boleh merosakkan ulum hadis kerana sangkaan-sangkaan kita. Setiap ilmu ada disiplin ada arliyahut tarjih bagaimana untuk tarjih apabila berlaku percanggahan di antara para rawi ada cara untuk menyempurnakannya sebab itulah hadis ini saya terpanggil untuk untuk dalam dialog ini kerana kita tak boleh terima pembentangan awal Ustaz Nodros sebelum datang ke sini yang ulum hadisnya nampak sangat bercelaru perbezaan di antara Atok bin Abi Rabah dengan Atok bin Yasar, uh, per -per percanggahan di antara Muawiyah bin Hakam dan juga Amr bin Hakam. Ini semua perkara-perkara yang sepatutnya tidak berlaku. Jadi, sebagaimana nasihat Ustaz Nur Drus kepada ARG, bacalah dulu buku-buku uh, fusus sebelum masuk debat pasal Ibn Arabi. Saya rasa kita perlu mengambil iktibar yang sama di sini. Dan terakhir saya nak sebut, kita ada banyak persamaan dan kita telah buktikan persamaan kita yang banyak untuk melawan dengan aliran yang betul-betul bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah sebelum ini. Kita bersama dalam beberapa pentas untuk mengkritik aliran yang jelas bercanggah dengan perkara yang di, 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 disepakati sebelum ini. Dan dalam pada ada persamaan itu, saya fikir kita perlu sama-sama tune down. Ini bukan tentang pengikut. Ada pengikut yang memang tak boleh nak buat apa. Kita tak boleh kontrol orang lain. Ada pengikut yang akan melampaui batas. Sama-sama kontrol pengikut masing-masing kita pegang manhaj yang kita pegang ni ada tapi tapi hari-hari menghentam Abu Hanifa menghentam Ibnu Hajar sekali kita berdiri kita kata you are not part of us kami tak terima dengan pandangan begini kita berharap sahabat kata kita di sebelah sana juga mengambil pendirian yang sama orang-orang yang melampaui batas dalam mengkritik orang-orang yang keutamaan dia adalah untuk mempersendakan akidah orang lain ini perlu diberi perhatian kalau kita menganggap ini satu persahabatan yes hujah ilmiah diteruskan kritikan ilmiah diteruskan tapi sekurang-kurangnya kalau tak boleh kawal semua, kita kawal bahasa yang digunakan. Kita kawal orang-orang di sekeliling kita yang dan, dan, di bawah kawalan kita. Alakulihal. Terima kasih di atas dialog ni. Terima kasih Ustaz Nodros. Saya fikir beliau ada banyak jasa dalam bab-bab lain yang menguntungkan dakwah sunnah kita. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi. Wabarakatuh. Terima kasih banyak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Saya mewakili penganjur mengucapkan terima kasih kerana semua masih penuh, masih sabar biasalah sikit-sikit nakal sana sini tu biasa. Jadi dari pihak penganjur memohon maaf segala salah uh, silap uh, daripada semua daripada moderator dan sebagainya. Waqul jaal haq wa zahaqal batil innal batila kana Apabila datangnya kebenaran maka hilanglah lenyaplah kebatilan. Jadi yang penting bagi kita ialah balik kita muhasabah diri, kita bekerja sama pada benda-benda yang kita boleh bekerja sama, kita mengurangkan kalam-kalam yang boleh menyakitkan hati orang lain. Kita boleh berterus menjelaskan pendirian kita Kita boleh terus berbeza Tapi kita masih berbeza sebagai seorang Islam Sebagai seorang mu'min insyaAllah ya, Terima kasih kepada semua Terima kasih kepada Ustaz Salam Ali Terima kasih kepada Ustaz Nudurus Dan terima kasih kepada penjaga masa saya yang cuit saya tadi Saya lupa nak bagi masa kepada Ustaz Nudurus Nasib baik kalau tak saya tak keluar hidup-hidup sini Terima kasih banyak Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Baiklah Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Maka dengan ini selesai sudah dialog ilmiah kita pada malam ini. Sebuah perbincangan yang cukup menarik dan hangat boleh saya berkatakan. Dan ini dipersilakan di sebuah tuan Moderator dan juga barisan panel untuk kembali mengambil tempat asal dia dipersilakan. Baiklah, pihak majlis ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga buat tuan monerita serta barisan panel atas perbincangan dialog sebentar tadi. Sidang hari ini sekalian, kini kita beransur ke majlis perasmian penutupan program Dialog Ilmiah merungkai percanggahan hadis jariah pada malam ini. Bagi menerus atas hari kita yang seterusnya, tanpa melengahkan waktu lagi, pihak majlis ingin menjemput dan mempersilakan yang berusaha Prof. Dr. Muhammad Rozaimi Biramli, Rektor Kolej Universiti Islam Place Kuibs untuk menyampaikan ucapan perasmian penutup. Dengan segala hormatnya, pihak majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Terima kasih kepada pengacara majlis. Am um, hadirin hadirat mukminin dan mukminat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian sikit saja kerana kita pun dah lewat. pertamanya saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada ahli panel. Ah beri tepukan sikit pada ahli panel kita. Yang telah menjayakan program kita pada malam ini, ah Ustaz Salman yang terbang daripada jauh yang saya faham, Ustaz Salman tak tak cukup tidur sebenarnya. saya ambil tadi pun dia orang tak tidur. Daripada semalam ah bila apa ni orang kata kita tanya tidur tak dia kata tak tidur lagi. Alhamdulillah akhirnya berjaya tak tidur sampai sekarang. <laughs> dan Ustaz Nodrus pun dalam keadaan yang tidak begitu baik suaranya tapi alhamdulillah sanggup bertahan sehingga ke akhirnya. Begitu juga dengan uh, moderator kita, moderator kita drive daripada Kuantan. Uh, daripada Kuantan dia drive. Uh, semata-mata nak menjadi moderator untuk uh, program kita pada malam ini dan penjaga masa. Dia bukan hanya menjaga masa dijaga juga moderator sekali alhamdulillah supaya keadilan itu dapat diberikan kepada semua dan yang saya paling paling teruja ialah penonton yang sanggup hadir dan juga boleh bertahan sehingga pukul 12 malam. Ini satu rekod. Kami penganjur sewaktu bermesyuarat kami dok fikir ni macam mana nak bagi penonton ni bertahan sehingga pukul 12 malam. Ada yang cadangkan bagi makan tengah-tengah tu, jangan bagi makan dulu, bagi makan tengah-tengah program supaya dia orang tak lari. Takut-takut nanti dengan dengan saya saya pun lari, kan? Tinggal dia orang dua orang jelah kan? Tapi alhamdulillah pada malam ini penonton di dalam talian juga dan juga di auditorium kuib ini begitu bersemangat sehingga boleh tunggu sehingga ke akhir. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian yang berada di auditorium KUIB dan juga yang berada dalam talian KUIB Kolej Universiti Islam Perlis metodologi ataupun pendekatan kita ialah pendekatan yang terbuka. Maksudnya orang yang berbeza dengan kita kita boleh duduk sebentar Kita sediakan pentas untuk berbahas. Siapa pun selagi mana boleh untuk berada di dalam satu pentas, berbahas secara akademik, berbahas secara beradab kita akan panggil, kita akan layan sebagai tetamu. Walaupun sebenarnya kalau ikut nak anjurkan majlis, bukanlah satu benda yang mudah. Staff-staff saya ni daripada semalam berada dalam auditorium ini nak memastikan kelancaran program. Kenapa kita buat di auditorium? Kerana kita merasakan malam tak ramai orang datang. Jadi kalau nak ambil dewan, dewan ni kos. Kadang-kadang program ni saja kita terpaksa habis puluhan ribu. Mungkin orang nampak macam buat dialog ni senang. Tapi sebenarnya memakan kos yang tinggi. Kerana kita perlu terbangkan Ustaz Salman daripada Qatar. Kawan-kawan daripada Sidang Kalam pun, Ustaz Nodros pun datang daripada Kuala Lumpur. Jadi itu semua memerlukan kos. Jadi Alhamdulillah kawan-kawan kita bantu. Saya ucap terima kasih banyak kepada penganjur-penganjur. Sebenarnya kami ni penganjur bersama je. Tapi nampak macam kami dah menganjur ni kan. Saya wakil lah kepada teratak hadis kerana um, wakil daripada teratak hadis susah Qayyum tak dapat datang. Jadi dia minta untuk saya berikan sedikit um, apa, ucapan lah. Dan um, kita ucapkan terima kasih kepada penganjur-penganjur yang ada syukran internasionalnya, uh, IQ Malaysia, terpaksa cari duit ni kan? nak menjayakan majlis ini. Alhamdulillah Kuib ada juga duit bukan tak ada langsung. kan Sebab tu Kuib dia pelajar-pelajar dia 100% dengan biasiswa. Ha, tak ada universiti yang 100% belajar dengan beasiswa melainkan Madinah dan Kuwait. Yang saya tahu lah. Ha. Baik, Alhamdulillah. Kemudian, Kuibs, kami memandang setiap daripada Muslim adalah bersaudara. Kita mungkin berbeza dalam satu perkara, tapi kita banyak persamaan di uh, benda yang lain. Okay? Jadi, teruskan persaudaraan Islam. Mungkin kita ada perbezaan, tapi kita jaga bahasa kita, kita jaga tindak tanduk kita, kita hormati tetamu kita, kita hormati sahabat kita. Okey. Dan kalau tanya pendirian perlis, pada perlis kami memegang kepada otoriti agama berpegang kepada akidah hanabilah ataupun salafiyah. Tetapi kami tidak menganggap asy'ariyah sebagai musuh. Kami mengatakan secara umum asy'ariyah, maturidiyah dan salafiyah ataupun hanabilah adalah ahli sunnah wal jamaah. Nah, secara umumnya ahli sunnah wal jamaah. Mungkin ada perbezaan tetapi perbezaan itu masih dalam ruang lingkup kerangka pemikiran ahli sunnah yang luas. Dan saya secara, uh, secara orang kata apa, wakilnya menyampaikan salam uh, sahibu samaha uh, Datuk Arif Perkasa, Profesor Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin, Mufti Negeri Perlis uh, menyampaikan salam kepada semua kerana beliau tidak dapat hadir pada uh, malam ini tetapi beliau tidak ah uh, orang kata apa tidak menghalang program-program seperti ini dilaksanakan. Alhamdulillah, beliau memberikan izin kepada kami Koibs dengan keizinan yang ah uh, orang kata apa tidak tidak putus-putuslah apabila kami nak menganjurkan majlis-majlis yang seperti ini. Alhamdulillah. Jadi itu sajalah daripada saya. Saya ucapkan terima kasih banyak pada semua. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua. Aku qulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Wa warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan. Terima kasih banyak kepada disucapkan kepada yang berusaha Rektor Go atas ucapan beliau sebentar tadi. Minta persilakan yang berusaha Rektor untuk terus ke kalau berada di atas pentas dan sidang hari sekalian kini kita berarih pula kepada atur sari penyampaian sender hati. Oleh demikian, pihak Malaysia ingin berjemput sekalian sekali lagi yang berusaha Rektor KUIFS untuk menyempurnakan atau cara penyampaian serendah hati. baiklah, pertama sekali dijemput dan dipersilikan Tuan Moderator yang berusaha Dr. Muhammad Yusof Muhammad untuk tampil ke depan, di hadapan pentas bagi menerima serendah hati. Dipersilakan. Sama-sama kita berikan tepukan yang gemuruh kepada Tuan Moderator. Bella ni minta uh, tuan moderator untuk terus kekal berada di atas pentas bagi sisi bergambar bersama-sama dengan berisam panel. Seterusnya dia persilakan panel kita yang pertama iaitu yang berusaha Ustaz Salman Ali. Dipersilakan untuk tampil di hadapan pentas bagi menerima cendera hati kenang-kenangan. Mereka tepukan yang gemuruh kita berikan kepada yang berusaha Ustaz Salman Ali Kemudian seterusnya dipersilakan panel kita yang kedua iaitu yang berusaha Ustaz Norderus Untuk kehadapan petas bagi menerima cendah hati Kemudian untuk yang terakhir sekali dipersilakan yang berusaha Ustaz Muhammad Tajuddin bin Ismail aku penjaga masa kita pada malam ini. Sekali lagi marilah sama-sama kita berikan tepukan yang gemuruh kepada penjaga masa kita yang hebat pada malam ini. Alhamdulillah. Dan kini dipersilakan yang berusur kita untuk bergambar bersama-sama dengan tuan moderita, barisan panel dan juga penjaga masa bersempena dengan program ilmiah ke malam ini. Dipersilakan.